actually embark on this journey? Absolutely. So I started my KonMari journey about 9 years ago. Like you said, when the book was released, I've read it, and I come from a really tidy family. Like my parents both grew up in Japan, so they have that ethos built in them. And it wasn't until I read her book, I was like, oh my gosh, I've been tidying wrong my entire life. And so when I tried her method, it actually changed me from I was a complete shopaholic growing up. And so when I started doing her method properly, then I was able to become a reformed shopaholic. So I am no longer a shopaholic as well. This is how life-changing her method can be. And the title of Marie Kondo's book is actually called The Life-Changing Magic of Tidying Up. Great. So it's not really a quick fix for, messy room or once in a while approach to tidying, but rather it focuses on decluttering with intention and purpose, right? Yes. And what would you say are some of the methods of KonMari? So the way that the KonMari method works is that, we actually have 6 basic steps as well. So you have to commit yourself first. You have to imagine your ideal lifestyle. So this step I stumbled on when I first read her book 9 years ago. But the reason why we do that is because the power of visualization is so potent. When you're able to imagine what you deem as true to you and what joy means to you as well, then that's where you get that alignment of selecting things that spark joy for you. So that's step number 2. And then the other rules are more technical. So, you do it by the categories. You're not doing it room by room. And the reason why we do this is because when you see everything in totality, let's say, for example, you see books right now, when you do all of your books from all of your rooms at the same time, you get a mental audit of everything that you own. So you'll be able to grasp how much books you have, how much clothing you have. But if you're doing it ad hoc, room by room, then you actually don't get that. You don't actually get that visual trigger. We're creatures, we're visually and triggered by sound as well. So when you're triggered, most of the time my clients will say, oh my gosh, I have enough. I have way too much clothes. I have way too much stuff. So when you have these awareness come into you, then that's where the behavior will lead to change. Great. Yes. And, yes. And I've pretty much seen how, tidiness can actually contribute to a change of lifestyle and getting a peace of mind from our surroundings, right? I mean, of course, when it comes to a very cluttered desk, my mind tends to get very cloudy. I tend to get demotivated to do any work. But tell us how the KonMari method can actually improve one's lifestyle. And I love, Sonia, I love how you raised up the fact of seeing the clutter on your desk will actually make you feel foggy and cluttered, right? And the reason why is because, again, we're visually triggered. So just by seeing clutter, it will raise your cortisol levels. It might not be a big trigger, like you'll have a meltdown or anything, but you're actually incrementally raising your stress hormones just by seeing clutter. And I think that's also why a lot of people embarked on their decluttering journey during the lockdowns as well. It's stressful times, and everyone's on top of each other as well. But your home should never be a source of stress. Your home should be a sanctuary. It shouldn't be a storage. Great. Interesting point that you actually pointed out there. And, I've been a huge fan as well of, I'm not sure if you've seen the show, Get Organized with the Home Edit. Yes. And I've seen Marie Kondo's show as well. Is there a difference between the two techniques that are being applied? Yes, it's 2 very, very different techniques. So aesthetically speaking, Home Edit, it's beautiful. They do the rainbow, matchy, or organizing containers, and that's wonderful. But the way that they operate is different because you actually outsource it to organizers. Whereas with the KonMari consultants, we work with you side by side. So think of it kind of like as a fitness trainer, right? Like we're there to guide you, support you, give you best practices and a personalized plan as well, so that you are able to learn the method. So it's the parable of, you give somebody fish, then they'll only eat for 1 meal. But if you teach someone how to fish, then they will be able to eat for a lifetime. So that's the main difference. And I find that when you do it the KonMari way, then you will have very low rebound rate as well, low to none, because you're able to learn the method and to embody the method as well.
Great. So it's actually like looking at it from a more long-term perspective, which I get you. I mean, I've tried applying the home edit techniques, and of Yeah. course, it gets organized for very temporary period of time, and then after that, it gets messy again. So it's very hard to be consistent, with that Mhm. lifestyle. But again, you're talking about the pandemic and how people have started to tidy up and do some spring cleanings in their homes. But how do you talk? How do you solve the issue of letting go in the age of retail therapy? I mean, a Yeah. lot of times now with online shopping, we tend to accumulate a lot of physical material things in our lives. So, how do you overcome this issue? And this is such a great question because, we are inundated, we're living in a world where we're inundated with advertisement, right? Like all of the time. And so this is the thing about the KonMari method because it's so introspective as well. So when you're asking yourself, like we're actually, okay, letting go seems like a basic life skill, but we're not taught how to let go. Correct? Like, it's not something that we're taught at school or at home as well. And so what happens is that, let's say that, for example, you're just like, does it spark joy, right? Like if it sparks joy, then it's a blessing. So everything is either a blessing or a lesson. So if this no longer sparks joy, right? Like maybe I feel like, oh, you know what? This cup is a little bit too small. Like I drink a lot of water. So the lesson is that, oh, I need to upgrade to a bigger cup. So that way I can let it go with gratitude because gratitude is the foundation of the KonMari method. This is why it's so different from traditional organizing as well. So you're not only having a mental audit of everything that you own, you're keeping everything with intention, purpose, and joy. And ultimately, you'll be able to take away lessons and your own growth. That's why when I work with clients as well, I can't make the decisions for them. You need to define what joy means to you. I'm just there to support you and guide you, but you need to make the decisions of what sparks joy for you and what you're ready to let go. Great. So sparking joy, I mean, if you talk about it, direct terms, it's actually, something that makes you happy, but in your sense, it's also something that, gives you purpose and Yes. living with intentions, right? And, what about when it comes to things that bring sentimental value, for example? I think a lot of us have a hard time separating from those material things. So Absolutely. And this is why the KonMari method, we actually have 5 categories in total. So one of the golden rules of KonMari is, one, we don't buy organizing tools before we get started because Marie Kondo actually says that organizing tools encourages hoarding. You're moving it around, making it look aesthetically pleasing, but the first step is to edit, to declutter, and to choose joy, right? And the next thing is we do it in 5 categories. The first one is clothing. The second one is books, paper. Komono means miscellaneous in Japanese. So that means like cleaning products, hobby items, everything under the sun that's not in the other 4 categories. And the final one is sentimental items. So I like to give the fitness analogy because if you have never worked your joy checking muscles before, then you have to start from clothing. That's a light workout. Only you can define what joy means to you because the clothing only you wear, right? No one else is wearing it. Your happiness is not dependent on other people. And then you work your way to the sentimental. That's the high intensity workout. So you don't start from the sentimental item first. Otherwise, you're going to set yourself up for failure. And what you end up doing is when you get to the sentimental as well, Marie Kondo actually recommends that the true purpose of gifting as well, like, you have to reflect, you get really introspective, like, can the memory live on without the memento? Maybe it was a great event, but do you actually need that paraphernalia, that item from whatever event? Maybe it's like an event keychain, right? But you don't actually need more keychains. So, and the other thing is sometimes we feel guilty. Someone maybe gave you a gift. Maybe it's your best friend. Maybe it's your mom who gave you a gift, but it doesn't spark joy. It's not your style, but you're only keeping it out of guilt. So what we do is we actually let it go with gratitude, or you pass it on. Like I recommend to all my clients as well to have a gifting box, or you can give it to someone straight away if you think that is suitable for them, because you're amplifying the gift, the power of the gift. So this way you don't have to feel guilty, like once the exchange has happened, then you become the true owner of the gift and you decide what you do with it.
Right. And it's also the comfort, that knowing that it's, falling under the hands of someone that you know, or another person's home, right? And that's why we call it pre-loved items rather than, Yeah. secondhand materials. But, it seems that there is a lot of process to the KonMari method. And would you say anyone's able to pick up the skill, or, is it something that, you need to inherit in your genes or something? I mean, is it something that anyone can just pick it up if they actually practice it in their life? Absolutely. So I've taught everyone from age 2 to 80. So this method is for everybody. It's whether or not you're ready for it. You just have to have the mindset for it as well. So, and like we might not be natural born organizers, but it can absolutely be a learned behavior. It's just like muscle, right? It's just like exercising. We just need to work it, and then it will become easier. Right. So, regardless of your age, it's still not too late to actually practice, right? The habit of tidying out. Great. And, how would you say the concept of minimalism interrelate with the KonMari lifestyle? Oh, I love this question. It's one that comes up all the time, and it's a myth to bust as well, because just because for Marie Kondo herself, if you look at her social media, then you can see it's a very Japanese minimalist aesthetic. So that sparks joy for her. So, but for you might be a maximalist, and that's absolutely fine if you can honestly say that everything sparks joy. You're not keeping it just because, some people might say, oh, but everything sparks joy. But no, you actually have to go through each and every item to make a conscious decision to keep it in your life. And it's not about style, it's all about joy. And we're all unique individuals. So joy is going to look different for me and for you and for everyone else. Yes, that's so true. I mean, like you said, at the end of the day, it's something that brings you joy. It's not just about style. And it's so hard, especially in the age of social media, right? We're so easily influenced by what everyone has. And, we feel the need to actually, showcase, what we own. So how would you say we can overcome this issue, right? I mean, for example, right, if I sometimes I feel conscious that I've been seen in that same attire in the previous event occasion, and I start feeling conscious to wear it again. So how would you say we can overcome this in the age of social media? Oh, it's so true. And this is also why the KonMari method is so powerful, because there's a lot of positive psychology, like I mentioned. Typically as humans, we have a lot of negativity bias. So we'll immediately go into, even when let's say that you're getting rid of something like a clothing. Sometimes some people might say, I'm too ugly for this, I'm too fat for this. But the way that we let go with the KonMari method is we let go with gratitude. You have to let go with gratitude for the lesson that you learned. So let's say, for example, let's put it into the KonMari context, right? Like it's a red shirt. Oh, like I look so ugly in this, I'm too fat for this. No, we have to pause and reframe it. So we talk to ourselves kindly and positively with a lot of love. So it'll be transformed into, I now know that this isn't suitable for me. It becomes really neutral as well. So like you said, sometimes you might have these, oh, I've been seen in this dress and all that kind of stuff. But when we actually hone into it, it's like, you know what, I want to support sustainability. I don't mind being seen in the same outfit. This is my values. This is more important to me than impressing people, and oftentimes your opinion matters more than what other people think as well. So it's really about cultivating a healthy relationship with yourself as well. I'm a KonMari consultant, but my house isn't matchy containers like you see in Home Edit. And the reason why is because I want to practice sustainability. I want to repurpose what we have at home as well. So these are all the kinds of things, like we often will get really stuck into that Pinterest perfect ideal, right? And that's actually really toxic too. It's quite damaging. So when you are able to define what joy means to you, you will be able to make more confident decisions and own it. That's so true. I mean, like you said, sometimes there's clothes that I feel too fat in it, and I tell myself, you know what, I might need it for later on once I lose weight, but that time never actually happens or comes. So again, like you said, it's having that shift of mindset that you want to promote sustainability. And of course, moving on to the next segment, I mean, talking about decluttering for festivities like Ramadan. I mean, look at Malaysia, we celebrate so many festivities. There's Christmas, there's Chinese New Year, Deepavali, and, each of us, I don't know about, other households, but, sometimes we need to own, a different set of clothes for different occasions. And of course, many of us tend to refurbish our homes during the month of Ramadan. How
this lead to spiritual boosts? Oh, I love this because, regardless of your faith, cleanliness is next to godliness. And there's a reason for it because, it is spiritually cleansing. You're able to, from the physiological point of view, when you declutter, it actually lowers your cortisol levels. That's why you feel good. You also boost your happiness chemicals as well. So that's why you feel great after you declutter and you're in a space of serenity. But when it comes to spirituality too, it's also when you're doing it, especially the KonMari way, it's rooted in gratitude so that there's a lot of reverence for God. You're grateful for what you have. What you have turns into enough. Enough leads to contentment as well, rather than being stuck in the mindset of it's not enough. Like, we're all guilty of it. We've all been in that mindset of you go into a closet, you're like, I have nothing to wear. Right? So when we actually do the audit and we're grateful for all the things that we have, then you find that you reach that level of contentment and you're grateful for all that's been provided for you. Right. And I think there needs to be a shift in habits and culture as well. For us, Malays, when we celebrate Hari Raya, we look forward to a new attire every year, right? And sometimes for my case, I feel that I've got sufficient clothes, but because it's a matter of like, oh, you need to, make new sets of clothing for the occasion. So, I succumb to that. But of course, when you talk about those who are actually, wanting to practice decluttering consistently as a lifestyle, what advice would you give to them? Especially with the festivities coming up, the trend is to usually, spend the last few days or weeks, before the special occasions to actually tidy out your homes. But what would the advice? What would advice would you give to those who want to maintain it as a lifestyle? I would say just start. Oftentimes it's that inertia of getting started that blocks people. They feel like they have perfection paralysis as well. So they're like, oh, if I can't do it all in one shot, then I won't do it all. But actually, when we're able to do it bit by bit and have a plan for it so that it's not going to be never ending, then that's where we can actually start to see the change as well. So I actually taught a group of senior citizens through one of my friends. She has a platform called University of Third Age. So I taught a group of nearly 30 senior citizens, and this was back in November, right? And they were so happy. They were just like, I'm done with my house now. Like, it was a 6-week program. They finished their house and they're like, I don't have to wait for the festive season. They felt, and that's the beauty of the KonMari method, because when you do the maintenance, it's called joy checking. So in my household, because I have 2 young kids, so we will do joy checking every 6 to 8 weeks because they physically grow out of their clothes, right? And it becomes second nature. Like, joy checking their shoes the other week, it literally took them 2 minutes to do because you set the foundation. When you do it the KonMari way, you're building it on a stable foundation rather than building a house on sand, which that's when the rebound happens. So these are all little tips, like when you do it properly and correctly, then you will actually be able to rewire your brain. Right, and I love that you're actually teaching your children from young, right? Looking back, Rebecca, I'm just trying to zoom out and see, maybe talk about 30, 50 years ago, we've never had the issue of, clutters and hoarders. What would you say is actually causing this? I know we highlighted social media for instance, right, and online shopping, but what other, is it because education, we're not putting much emphasis on this particular aspect in our education system, or we're not creating much awareness about this? What would you say is actually really causing the rise in these things? There's so many, all right? Like we said, the environment that we live in, it's encouraging these compulsive shopping behavior, one-click shopping, all these kind of things. It just makes it too easy. So it starts from home. Like, especially if you have young kids as well, then parents need to model it as well. Otherwise, we're just hypocrites too. So we always, regardless of whether you have kids or not, if you live in a multi-generational household or with roommates, you start from yourself. Rather than judging other people, you start from yourself. And when the change occurs from you, then you're able to help other people as well. And when you're able to define what you need, what's a need versus a want, then you're able to have that pause
between making that purchase too. So one of the things that I like to do is also waiting on my wants. So if there's something that's not a necessity, I'll put it into the shopping cart, but I might wait for a week. And then you'll go back to it. You're like, okay, you know what? I actually don't really need it. So I can just delete it from my cart. These are all just little practices. And like you said, it's all about building habits too. We're not taught this at school. And oftentimes if we don't have the right role models, then we're not gonna have that kind of role example, but we can absolutely learn it. Great. I mean, that's a great practice to have, actually. Talking about impulsive shoppers, I was one myself, right? Especially when I see something that's on major discounts, right? I tend to impulsively purchase something, but like you said, put it in your shopping cart, leave it for a week, and then or even for a night, and really see if the next day you wake up wanting it even more or not, right? So I tend to go by that practice as well. So and also talking about people who clutters, I love that. Because I personally love organizing, and my husband is like the total opposite. But sometimes it's also about, creating that awareness for them, right? That, if you actually keep your lifestyle organized, it'll actually spark joy. And like you said, it's about creating, being a good role model yourself, and hopefully influencing others to do the same. Absolutely. And, the thing is, like, especially with, I do a lot of corporate workshops as well. So in those situations, it actually optimizes your time and your life when you're not busy looking for things. So when you're frantically looking for a piece of document or something, it raises your cortisol levels, and it actually takes you a few hours for you to get back down to baseline. So what happens is that, okay, maybe it was like a 5-minute scrambling around looking for something, but it impacts the rest of your day. Right? Like, it's going to impact your decision making. You're going to be a lot more reactive rather than responsive. So we don't need more stress in our lives right now. We live in like highly stressful times. So this is another thing that is within our control, especially when the world is, there's so much going on. It's not within our control. So these are all the things that we can do. It's absolutely a form of self-care. Great. Yes. And, talking about just 5 minutes of looking for that item, it may not sound like or seem a lot in a day, but if you actually accumulate it for the whole year, it's actually very time consuming, right? And, talking about hoarders, right? Sorry, I just wanted to kind of highlight about hoarder disorder. What are some of the reasons that people hoard material things in their lives? It could be. And is it something that can be solved? Yeah. Yeah. So it can be, right? Like with anything, with commitment and dedication, we can find solutions for anything. But the main thing is also there's a lot of learned behavior. A lot of it could be generational as well. We all have some sort of trauma. Like, it might have been, like bankruptcies, or, like people have gone through wartime, famine, all these kinds of things too. So we tend to have these hoarding tendency as a survival instinct. So everyone has a bit of it, right? And then so we're able to see, like, even if life is great, you have a very stable, comfortable life, but you might know people, even yourself, to be like, oh my gosh, but what if I need it one day? What if I need it like one day? So we have to let go. We're also letting go to let go of fear and the non-physical. So that's why with the KonMari method, you're practicing with your belongings first, but then once you embody the method, you can start to work on the habits and limiting beliefs, all of the things that will hold us back from living our true potential. That's so true, Rebecca. I love how you highlighted there are different causes to it, right? And I see it in my grandmother, for example. She was living in the war era, so rationing food portions, for example, was very important to her. And actually storing food, keeping it in the freezer for weeks sometimes. And of course, before we go into our closure, Rebecca, sorry, kind of want to maybe you can share some of the general tips for people. Is there anything specific that you would like to highlight before we go into our closure? Sure, no problem. So for people who want to get started, just start, and then I actually have a lot of free resources on my Facebook group as well. And there's checklists as well, so like I mentioned, there are 5 categories as well. So if you're going to start, but you feel too daunted, you can go by subcategory. So let's say that you don't want to do your entire closet, then you can just say, I'm going to do shoes today. I'm going to do swimwear today. But like we said, it needs to be the totality of that one category, so you can get that mental audit of how much you own.
And that's it. You just do it bit by bit. You chip away at it, and you're going to reach your goal eventually. There's so many ways to go about it, from reading the book, watching the Netflix shows as well. And there's so many ways to approach KonMari. Just the same with fitness. Some people are great at doing YouTube workouts, like me. I'm not at all. My husband is. I need to go to a studio because I need to be pushed by a coach. So that's where people like KonMari consultants will come in. There's no shame in asking for help. I think that that's another barrier for a lot of people. There's a lot of stigma around it. They're like, why should I hire someone to help me? And why not? If it's going to help to optimize your time, you can triple the speed of getting it done and do it the proper way as well, then that's absolutely fine. Like, don't let your own beliefs, like the limiting beliefs, hold you back from reaching your goal. Yeah. Great. Well, thank you so much, Rebecca. I think, a good point that you have there. Start somewhere, even if it's as small as, starting with your closet, your kitchen, but just start somewhere, right? Well, thank you so much, Rebecca, for the very insightful sharing session on the KonMari method. We do hope our audience have learned something about the approach to tidying up your houses. Well, thank you so much. My name is Sonia. See you Thank you so much. Hope everyone has a spiritually nourishing and blessed Ramadan as well. Thank you, Sonia. Thank you, Rebecca. Bye-bye. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, wahai Tuhan kami mohon perlindungan-Mu dari segala penyakit sopak, gila, penyakit kusta dan dari segala penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami ini sangat lemah, ya Allah. Tidak ada daya dan upaya melainkan dengan bantuan dan pertolongan-Mu, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, angkatlah wabak ini daripada kami, jauhkanlah dia daripada kami. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sembuhkanlah sahabat-sahabat kami, jiran tetangga kami, masyarakat kami daripada penyakit ini. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa setiap kaum muslimin, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami dunia dan akhirat. Masalah pendengaran dalam kalangan kanak-kanak. Adakah anda yakin anak anda boleh mendengar dengan baik? Masalah pendengaran adalah kecacatan yang tidak kelihatan dan kurang disedari sekiranya berlaku dalam kalangan bayi dan kanak-kanak. Ketahui status pendengaran anak anda melalui ujian saringan pendengaran. Ujian saringan pendengaran boleh dilakukan untuk semua peringkat usia seawal kelahiran. Ianya mudah, pantas dan tidak menyakitkan. Pengesanan dan pemulihan awal dapat membantu perkembangan pendengaran, pertuturan dan minda anak anda. Ibu bapa, bantulah anak anda. Jangan berlengah. Peka dengan deria pendengaran anak anda. Kunjungi fasiliti kesihatan berhampiran yang menawarkan pemeriksaan pendengaran. Assalamualaikum dan salam hormat. Buletin bernama bersama saya Syahira Bahtiar. Pengecualian bayaran tol selama 7 hari di Plaza Tol Bangunan Sultan Iskandar Tambak Johor dan Tanjung Kupang Link kedua di Johor sempena pembukaan semula laluan darat Malaysia-Singapura bermula Jumaat lepas tamat hari ini. Plus Malaysia Berhad Plus dalam kenyataan hari ini memaklumkan operasi kutipan tol akan dilaksanakan seperti biasa mulai Jumaat ini dan pengguna dinasihatkan supaya memastikan kad Touch and Go serta e-wallet Touch and Go mereka aktif dan mempunyai baki mencukupi bagi menikmati perjalanannya lancar.
Menurut kenyataan itu, pelanggan lebuhraya yang menggunakan tag identifikasi frekuensi radio RFID untuk sistem permit masuk kenderaan VEP turut boleh menggunakan sistem tersebut di lorong RFID di bangunan Sultan Iskandar dan Tanjung Kupang. Bagi pemandu Singapura yang bercadang menambah nilai kad Tashengo di Johor, mereka boleh berbuat demikian di 8 pusat tambah nilai di lebuhraya link kedua selain pusat tambah nilai di lokasi-lokasi sekitar tambak Johor. Secara amnya, stesen minyak dan kedai serba Neka 24 jam turut menyediakan perkhidmatan tambah nilai kad Tashengo. Sebagai tambahan, urusan tambah nilai turut boleh dilakukan di kios layan diri di Plaza Tol dan kawasan rehat yang terpilih. Pada 30 Mac lepas, kerajaan bersetuju memberikan pengecualian bayaran tol selama 7 hari melibatkan semua jenis kenderaan di sempadan Malaysia-Singapura sempena pembukaan semula laluan darat kedua-dua negara bermula 1 April. Pengecualian itu membabitkan Plaza Tol Kompleks Immigration, Kastam, Kuarantin dan Keselamatan ICQS di bangunan Sultan Iskandar Tambak Johor dan Tanjung Kupang link kedua. Faktor kekurangan tenaga kerja serta pelaksanaan sistem layan diri di stesen minyak mengakibatkan pemantauan terhadap pembelian minyak petrol bersubsidi RON 95 oleh kenderaan milik warga asing sukar dilakukan selain tiada sebarang tindakan dikenakan kepada warga asing yang melakukan kesalahan tersebut menyebabkan rata-rata mereka semakin berani mengambil kesempatan mengisi minyak bersubsidi itu. Menurut Presiden Persatuan Pengusaha Stesen Minyak Malaysia PDAM, Datuk Khairul Anwar Abdul Aziz, amat sukar untuk pihaknya memantau secara keseluruhan dengan tenaga kerja yang terhad di samping penggunaan sistem layan diri yang menggunakan pembayaran tanpa tunai. Dan kami pula di bawah sistem akta layan diri. So bila akta layan diri ini sebenarnya orang kami di luar untuk memantau tertakut ada apa-apa kejadian kebakaran ke apa untuk kita tolong. Jadi katakanlah ada 12 pam. Tapi kami ada 1 atau 2 orang saja di luar. Kadang-kadang perlu bersihkan lantai, kadang-kadang pelanggan minta untuk lap tingkap. Jadi kekangan kami adalah orang tak cukup untuk memantau sentiasa terlebih. Beliau turut menegaskan tindakan tegas perlu diambil bagi mereka yang melakukan kesalahan sama ada dari pengusaha stesen minyak itu sendiri atau warga asing. Orang yang membuat kesalahan tu akan didenda. Kalau dia orang didenda, mungkin dia orang dihalang masuk ke Malaysia ke apa ke untuk beberapa bulan, saya percaya perkara ini akan amat berkurang berlaku sebab orang takut. Sekarang ni dia orang tak didenda dan yang didenda adalah kami. Beliau turut mencadangkan pelaksanaan aplikasi atau laman web perlu dilaksanakan segera bagi memudahkan orang ramai membuat laporan berkaitan isu berkenaan. Malah beliau turut menyarankan untuk menyekat secara langsung terhadap warga asing yang melakukan pembayaran tanpa tunai menggunakan kad debit atau kredit dengan tiada pilihan untuk pembelian minyak RON 95 itu. Beliau turut meminta kerjasama orang ramai menghubungi secara terus kepada juruwang stesen minyak agar dapat segera menghentikan penjualan tersebut secara serta-merta. Dalam perkara itu, tindakan undang-undang hanya boleh dikenakan ke atas pengusaha stesen minyak dan bukan kepada individu warga negara asing yang mengisi petrol bersubsidi RON 95 melibatkan kenderaan berpendaftaran asing. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Johor, Muhammad Hairul Anwar Bohro berkata, pengusaha stesen minyak perlu bertindak proaktif dalam mencegah kenderaan berpendaftaran asing daripada mengisi petrol bersubsidi. Muhammad Hairul Anwar menyatakan perkara itu telah dimaklumkan dengan jelas kepada semua pengusaha stesen minyak di Johor ketika mereka mahu mendapatkan lesen perniagaan. Beliau berkata orang awam diminta memberi kerjasama dengan mengambil bukti bergambar melibatkan warga Singapura yang bertindak mengisi petrol RON 95 beserta butiran lengkap lokasi stesen minyak, tarikh dan masa kejadian. Kita tak ada masalah buat aduan, cuma buat aduan tu di lokasi mana. Cuma bila viral, tak ada aduan tak jelas, agak sukarlah. Tapi kalau dia ada, okey, contohnya di Badung, pada pukul berapa buat aduan. Kita pun akan nanti mintalah kerjasama daripada pengadu sendiri. Menurut beliau, larangan penjualan petrol RON 95 kepada kenderaan bernombor pendaftaran negara asing sudah dilaksanakan sejak 1 Oktober 2020
bagi memastikan subsidi petrol yang diberikan hanya untuk rakyat Malaysia. Namun kenderaan bernombor pendaftaran negara asing dibenarkan membeli petrol RON 97 tanpa had dengan syarat dimasukkan terus ke tangki kenderaan. Sebanyak 7 aduan diterima berhubung kesalahan itu dan 3 daripadanya sedang disiasat. Baru-baru ini tular gambar memaparkan kenderaan bernombor pendaftaran asing mengisi petrol ke tangki kenderaan menggunakan nozzle kuning yang disyaki RON 95. 3,000 naskah buku Mari Kenali Sawit akan diedarkan di sekolah rendah dan menengah kerajaan serta swasta terpilih seluruh negara sebagai usaha kerajaan memberi pendedahan berhubung kelapa sawit kepada murid serta pelajar. Menteri Perusahaan Perdagangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin berkata, penerbitan buku tersebut adalah mengenai fakta kelapa sawit yang betul, kepentingan serta sumbangan industri komoditi itu kepada pembangunan sosioekonomi dan pendapatan negara. Datuk Zuraida berkata pengedaran buku itu dibuat secara berperingkat dan diberi percuma kepada 100 sekolah menengah kebangsaan dan swasta terpilih di Semenanjung Malaysia sebelum beralih ke fasa kedua melibatkan sekolah di Sabah dan Sarawak. Dan 100 sekolah yang kita akan turun padang sendiri untuk memberikan taklimat, memberikan sikit ringkasan briefing kepada guru-guru sekolah untuk mereka sampaikan kepada murid-murid sekolah masing-masing. Jadi ini fasa pertama. Jadi kita harap kita boleh buat fasa kedua di masa akan datang. Jadi sekolah-sekolah yang kita pilih memang ada sekolah yang di luar bandar di ladang-ladang sawit, tapi yang itu pendekatannya berbeza. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas menyempurnakan Majlis Pelancaran Perdana Jelajah Mari Kenali Sawit di Kelang Selangor pada Rabu. Katanya program ini akan mempunyai beberapa komponen dan pengisian antaranya penganjuran ceramah, bengkel dan taklimat mengenai maklumat tepat berkaitan khasiat serta kebaikan kelapa sawit Malaysia. Selain itu, program pertandingan pidato untuk pelajar sekolah turut diadakan untuk melahirkan duta kecil bagi mempromosikan minyak kelapa sawit ke luar Malaysia. Terdahulu ketika melancarkan majlis tersebut, Zuraida turut menyumbangkan bantuan kewangan berjumlah RM500,000 kepada Wakil Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang ditaja Syarikat Perladangan dan Industri Sawit Malaysia. Kami mengalu-alukan kedatangan pelancong dari luar negara untuk kembali berkunjung ke Malaysia bermula 1 April 2022. Saya yakin kemesraan keluarga Malaysia yang kaya dengan adat serta budaya dapat mencuit hati pengunjung dari seluruh dunia untuk datang melancong. Malaysia to the Asia. Jadikan Malaysia destinasi lestari kaya budaya. Saya tercari-cari tempat letak kereta. Puas cari tak jumpa-jumpa. Saya tengok jam. Alamak, dah lambat. Barang bini tak beli lagi. Lepas tu, cantik. Ada kosong. Saya keluar, saya kunci pintu. Terus masuk pasar raya. Saya pergi rak cari sarden, santan, buah. Yang lain tak sempat, lalu saya keluar. Buka pintu kereta, pasang tali pinggang keledar, betulkan cermin belakang, baru nak start enjin. Sekali nampak abang. Saya buka pintu, alamak. Macam itulah cerita saya. Saya minta maaf ya. Sekarang awak dengar cerita saya pula. Tadi saya pun dari dalam. Lepas tu saya dapat mesej mak saya tenat. Saya pun nak cepat. Saya tak boleh masuk kereta. Macam mana saya nak masuk? Kereta awak halang pintu saya. Saya minta maaf sekali lagi ya. Kenapa? Perkara beginilah yang menyebabkan kami OKU tidak berupaya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna akan terus mengadakan sesi libat urus dengan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI bagi memastikan isu kenaikan harga ayam tidak berlarutan sehingga menjelang Hari Raya. Timbalan Menteri KPDN HEP, Datuk Rasul Wahid berkata beliau terkejut dengan perkembangan terkini apabila beberapa negeri dilaporkan masih mengalami kekurangan bekalan ayam dan telur sedangkan MAFI sudah beri jaminan bekalan tidak akan terjejas sepanjang Ramadan.
Beliau berkata siasatan akan dijalankan di semua peringkat melibatkan daripada pengeluar ayam dari ladang ternakan sehingga kepada pengguna. Menurutnya, pihaknya akan mengambil tindakan terhadap mana-mana pihak yang cuba mengambil kesempatan khususnya ketika waktu perayaan ini. Kompaun bernilai lebih RM13,000 dikeluarkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna menerusi op pantau 2022 setakat 5 April lalu. Daripada 78 aduan diterima, kebanyakannya mengenai kenaikan harga dan masalah bekalan. Bercakap dalam rancangan Malaysia petang ini pada Rabu, Timbalan Pengarah Penguatkuasa bahagian Penguatkuasa KPDN HCP, Syamsul Nizam Khalil berkata, menerusi op pantau 2022, pihak penguatkuasa akan menjalankan pemeriksaan di seluruh negara bagi memastikan isu kenaikan harga tidak berlarutan khususnya sehingga menjelang Hari Raya. Sehingga 5 hari bulan sehingga semalam, sebanyak 11,904 premis diperiksa dan telah menghasilkan sebanyak 47 kes dihasilkan dan kompaun sebanyak RM13,100 dan menerima aduan sebanyak 78 aduan lah. Kebanyakan aduan ini lebih daripada harga dan juga bekalan barang-barang. Ujarnya, selain Bazar Ramadan, Penguatkuasa op pantau 2022 turut melibatkan Bazar Aidilfitri, kedai, pasaraya dan premis yang menyediakan persiapan berkaitan musim perayaan Aidilfitri. Polis Diraja Malaysia menjangkakan sebanyak 4.7 juta kenderaan akan berada di atas jalan raya di seluruh negara sempena Hari Raya Aidilfitri bulan depan. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Datuk Mat Kasim Karim berkata, ekoran jangkaan pertambahan kenderaan, JSPT akan mengatur gerak seramai 6,559 pegawai dan anggota trafik di peringkat kontingen dan daerah bagi memastikan kelancaran serta keselamatan trafik. Beliau berkata seperti tahun-tahun sebelum ini, Op Selamat 18 bertemakan Rumah Selamat, selamat sampai ke destinasi, turut akan dilancarkan bermula 29 April hingga 8 Mei depan. Menurutnya, ia akan memberi fokus kepada pencegahan jenayah pecah rumah dan meminimumkan kadar kemalangan jalan raya ketika musim perayaan. Polis akan memberi fokus terhadap op motosikal, op had laju dan op perdagangan yang akan dijalankan secara penguatkuasaan menyeluruh dengan tiada sebarang rayuan akan diterima bagi memastikan pengguna jalan raya mematuhi undang-undang ditetapkan. Datuk Mat Kasim berkata JSPT telah melakukan perancangan rapi bagi memastikan kadar kemalangan jalan raya dapat dikurangkan dan diminimumkan kepada sekurang-kurangnya 50% penurunan. Kerajaan Pulau Pinang memperuntukkan RM1 juta tahun ini untuk program pengimarahan masjid di seluruh negeri itu. Ketua Menterinya Chow Keun Yeow berkata, dengan peruntukan itu, kerajaan negeri berharap semua institusi berkaitan agama Islam akan terus menyemarakkan semangat harmoni di Pulau Pinang. Peruntukan yang diberi, saya menaruh harapan yang tinggi untuk terus melihat institusi agama Islam terus kekal harmoni dan utuh sekaligus memastikan usaha-usaha pembangunan umat di negeri ini dapat direalisasikan dengan jayanya serta institusi masjid kembali menjadi penghubung perpaduan masyarakat khususnya orang-orang Islam di negeri Pulau Pinang. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan Majlis Iftar Rakyat Peringkat Pulau Pinang di Dewan Orang Ramai Permatang Pasir Pulau Pinang semalam. Sementara itu, Chow berkata, seperti tahun-tahun sebelum ini, Kerajaan Pulau Pinang meneruskan sumbangan Ihya Ramadan kepada 246 buah masjid dan surau di seluruh negeri dengan peruntukan kali ini berjumlah keseluruhan RM256,000. Dalam pada itu, dengan beberapa kelonggaran prosedur operasi standard SOP ketiga ini, beliau percaya Ramadan kali ini lebih meriah dan bermakna buat semua, terutama masyarakat Islam. Tahun-tahun sebelum ini, saya akan mengambil peluang dengan masyarakat untuk beriftar bersama. Kerana saya percaya budaya ini akan mengeratkan lagi hubungan sesama kita tanpa mengira agama dan bangsa.
Turut hadir Timbalan Ketua Menteri 1 Datuk Ahmad Zaki Yudin Abdul Rahman, Ahli Parlimen Permatang Pauh Nurul Izzah Anwar dan Ahli Dewan Undangan Negeri Permatang Pasir Muhammad Faiz Fazil. RM120,615 pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM yang sedang berkhidmat serta kira-kira 200,000 veteran ATM akan menerima manfaat bantuan khas kewangan Aidilfitri seperti diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kemarin. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein berkata, menerusi mesyuarat Kabinet semalam mengesahkan bantuan khas kewangan tersebut merangkumi pegawai dan anggota serta veteran ATM yang berdaftar dengan Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV sama ada berpencen atau tidak berpencen. Menurut Datuk Seri Syamuddin, pihaknya percaya bantuan khas kewangan ini akan dapat membantu anggota dan veteran ATM melakukan persiapan menjelang sambutan perayaan pada 1 Syawal nanti. Bagi veteran ATM yang masih belum berdaftar dengan JHEV, mereka disarankan segera melakukan pendaftaran agar manfaat bantuan khas kewangan ini dapat dinikmati. Datuk Seri Syamuddin turut merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Datuk Seri Ismail Sabri dan Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz serta Kabinet kerana mengambil kira anggota dan veteran ATM dalam pemberian bantuan khas kewangan Aidilfitri ini serta bantuan-bantuan lain sebelum ini. Sebelum ini, kerajaan bersetuju memberi bantuan khas kewangan Aidilfitri RM500 kepada semua penjawat awam grade 56 dan ke bawah, termasuk kaki tangan di bawah skim Contract of Service, Contract for Service, pegawai sambilan harian serta lantikan di bawah Malaysia Short Term Employment Program MyStep dan 250 kepada pesara kerajaan. Kerajaan Sarawak bersetuju memberi bantuan khas Aidilfitri dan gawai sebanyak RM500 kepada semua penjawat awam negeri itu. Pejabat Premier Sarawak dalam kenyataan memaklumkan bantuan itu akan dibayar pada bulan ini iaitu sebelum menjelang Hari Raya Aidilfitri dan Gawai Dayak yang akan datang. Pemberian ini adalah bagi menghargai jasa dan pengorbanan anggota Perkhidmatan Awam Sarawak dalam menggalas tanggungjawab menyampaikan perkhidmatan kepada rakyat, terutamanya semasa negeri dan negara menghadapi tempoh yang penuh cabaran ini. Kerajaan juga berharap pemberian bantuan ini dapat meringankan beban kewangan pada pegawai Perkhidmatan Awam Sarawak serta menjadi insentif kepada mereka untuk terus berkhidmat dengan penuh dedikasi. Orang kurang upaya adalah mereka yang mempunyai kekurangan jangka panjang. Terdapat 7 kategori OKU, iaitu fizikal, penglihatan, pendengaran, pertuturan, mental, pembelajaran dan pelbagai. Permohonan pendaftaran OKU boleh dibuat secara fizikal atau dalam talian. Mudah je kan? Terdapat 32 kemudahan dan keistimewaan sebagai OKU berdaftar dari pelbagai agensi. Antaranya, pengecualian bayaran pasport, pelepasan cukai pendapatan, keutamaan semasa pemberian vaksin COVID-19, kaunter khas OKU dan sebagainya. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang oku.jkm.gov.my. Johor kembali menjadi destinasi pilihan sektor pelancongan kesihatan apabila mula menerima pesakit dari luar negara untuk mendapatkan rawatan di hospital-hospital di negeri itu selepas sempadan antarabangsa negara dibuka. Tidak terkecuali Hospital Pakar KPJ Johor yang mula menerima pesakit dari Indonesia sebaik sempadan negara dibuka semula pada 1 April lepas.
Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Azhar Abdullah berkata, fasiliti dan perkhidmatan yang komprehensif merupakan antara faktor warga Indonesia memilih menerima rawatan di hospital swasta itu. Beliau berkata pihaknya menerima sehingga 10 pesakit daripada Indonesia setiap hari, khususnya dari Batam dan Tanjung Pinang, sama ada untuk mendapatkan rawatan susulan selepas tertangguh berikutan pandemik COVID-19 dan pesakit baharu. Tambah beliau, perkhidmatan penghantaran pergi dan balik yang disediakan pihaknya sama ada ke hospital, hotel maupun destinasi lain yang ingin dituju pesakit menjadi antara faktor hospital itu menjadi pilihan khususnya warga Indonesia. Perkhidmatan pick up daripada ferry terminal dan juga kita juga ada kerjasama dengan hotel-hotel di sekitar Johor untuk kita bagi layanan dan bagi arrangement hotel yang masuk with business outlet dekat Johor supaya selepas kunjungan mereka ke hospital, mereka juga boleh pergi ke kedai-kedai beli belah sambil mendapat rawatan kat sini. Seorang pesakit dari Indonesia yang mengalami masalah bengkak di bahagian dada berkata dia memilih untuk mendapatkan rawatan di hospital berkenaan kerana perkhidmatan dan layanan baik yang diberikan. Wanita itu yang ditemani suami Gunawan 34 tahun berkata dia membuat temujanji dengan pihak hospital sebaik mengetahui sempadan Malaysia dibuka. Seorang peniaga di Bazar Ramadan Masjid Perda Bukit Mertajam Pulau Pinang bermurah hati menjual air balang dengan harga RM1 sebungkus di sebalik keresahan orang ramai memikirkan peningkatan harga barang dan harga sama ditetapkan sejak 26 tahun lepas. Itu dilakukan Nur Azian Sabri yang berusia 57 tahun. Jelasnya, walaupun harga air balang yang dijual itu hanya RM1 sebungkus berbanding peniaga lain iaitu antara RM2 hingga RM3, beliau masih mampu meraih keuntungan. Sebab apa tak naikkan harga tu? Sebab ada kami punya ni macam kata kami punya ni sambil beramal lah. Saya sedekah, sedekah majariah lah untuk arwah mak bapak saya kan. Beliau yang berniaga bersama suami Zainal Abidin Idris berkata, setiap balang air boleh menghasilkan sehingga 50 bungkus air dan setakat ini mendapat permintaan berterusan. Antara dijual air berperisa bandung, limau asam boy, mata kucing, laici dan juga jus buah-buahan seperti tembikai dan oren. Kemunculan artis baharu tanah air boleh diibaratkan seperti cendawan tumbuh selepas hujan. Setiap hari pasti ada artis baharu dilahirkan sehinggakan mereka yang benar-benar berkualiti dan mempunyai keunikan tersendiri sahaja yang akan kekal lama dalam industri. Itu hasrat sebuah cakap label pengurusan artis yang ingin melahirkan bakat-bakat baharu berkepribadian baik dan boleh dijadikan idola kepada keluarga Malaysia. Ketua Pegawai Eksekutif Armani Entertainment Group AEG, Datuk KK Chua berkata, syarikatnya berhasrat untuk mengetengahkan artis baharu di bawah naungan AEG yang mempunyai karakter tersendiri dan keunikan supaya diminati rakyat Malaysia. Okey, tahun ni target kita ialah keluarkan 30 single untuk artis kita yang kita sudah sign. So, kita harap kita boleh mencapai matlamat ni lah. Dan kelainan kita dari segi lagu adalah kita, misalnya kata kita baru launch itu Caca Cinta. So we bring back the Caca punya vibe. So it's a new genre yang kita keluarkan kepada pasaran. Harap kita boleh bagikan variety lah kepada pasaran dan juga peminat muzik. Beliau menambah, AEG juga akan meneroka dunia perfilman tanah air dan buat masa ini, beliau masih mengkaji dan meneliti genre filem yang sesuai untuk dijadikan produk loncatan syarikatnya untuk menembusi pasaran filem tanah air. Memang dalam perancangan dah. So dalam perancangan kita ada 3 skrip yang masih didevelopkan. So, yalah, saya rasa hujung tahun ni ke tahun depan lah kami akan dapat penerbitan filem baru lah. Beliau ditemui selepas majlis makan malam bersama media dan berbuka puasa syarikatnya semalam. Pada majlis itu juga beliau memperkenalkan artis-artis pertama di bawah label AEG termasuk Hasib Upin, Yunadia, Syauqin Daniel, Emir Bakri dan kumpulan COEX kepada media tempatan.
Apa yang saya boleh janjikan, saya akan buat yang terbaik dan saya akan jadikan vokal saya ni lain daripada lain dan tak ada dekat Malaysia. Mungkin ada di Indonesia tapi ada di Malaysia. Macam itulah. Well, the feeling of nervous tu ada, tapi it's more to excited lah sebab saya merupakan yang paling muda dalam Armani Entertainment. Jadi dapat this peluang, saya harap saya dapat jadi this inspiration lah, walaupun kita masih muda, tapi saya harap saya dapat membawa nama Armani Entertainment to be big in this industry, insyaAllah. Comparing to ada artis dekat Malaysia, memang everyone ada speciality sendiri, tapi Core X bring a lot of colours into one group pasal kita orang memang datang daripada background lain-lain, cara kita orang perform or vocal kita orang memang lain-lain, tapi we live in harmony. Program realiti pencarian bakat baharu di Audition di bawah AG yang bermula sejak 2021 akan diteruskan tahun ini dengan sasaran untuk membuka 5,000 penyertaan di seluruh negara sebelum mereka ditapis menjadi artis. Baik, sekian buletin bernama. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Ekosistem marine termasuk terumbu karang, rumput laut dan hutan bakau adalah amat penting dan memberi sumbangan dalam kemakmuran ekonomi, sosial dan alam sekitar. Nilai ekonomi yang boleh dijana daripada pemeliharaan ekosistem marine di taman laut adalah 8.7 bilion ringgit Malaysia setahun. Bersama-sama kita lindungi dan memelihara kelestariannya. Jadilah pengunjung kawasan taman laut yang bertanggungjawab dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan. Sertai aktiviti sukarelawan dan menyokong usaha pemeliharaan ekosistem marine. Kurangkan penggunaan plastik sekali guna. Peka dan menghargai kepentingan hidupan laut dan ekosistemnya. Amalkan penggunaan teknologi hijau. Lupuskan peralatan rumah dan bahan berbahaya dengan kaedah yang betul. Gunakan baju organik dan mesra alam serta tingkatkan pengetahuan mengenai ekosistem marine. Good morning, good afternoon, and good evening. Today, WHO is releasing our updated strategic preparedness, readiness, and response plan for COVID-19. This is our third strategic plan for COVID-19, and it could end, should be our last. It lays out 3 possible scenarios for how the pandemic could evolve this year. Based on what we know now, the most likely scenario is that the virus continues to evolve, but the severity of disease it causes reduces over time as immunity increases
due to vaccination and infection. Periodic spikes in cases and deaths may occur as immunity wanes, which may require periodic boosting for vulnerable populations. In the best case scenario, we may see less severe variants emerge and boosters or new formulations of vaccines won't be necessary. In the worst case scenario, a more virulent and highly transmissible variant emerges. Against this new threat, people's protection against severe disease and death, either from prior vaccination or infection, will wane rapidly. Addressing this situation would require significantly altering the current vaccines and making sure they get to the people who are most vulnerable to severe disease. So, how do we move forward and end the acute phase of the pandemic this year? It requires countries to invest in 5 core components. First, surveillance, laboratories, and public health intelligence. Second, vaccination, public health and social measures, and engaged communities. Third, clinical care for COVID-19 and resilient health systems. Fourth, research and development and equitable access to tools and supplies. And fifth, coordination as the response transitions from an emergency mode to long-term respiratory disease management. We have all the tools we need to bring this pandemic under control. We can prevent transmission with masks, distancing, hand hygiene, and ventilation. And we can save lives by ensuring everyone has access to tests, treatments, and vaccines. Equitable vaccination remains the single most powerful tool we have to save lives. Striving to vaccinate 70% of the population of every country remains essential for bringing the pandemic under control, with priority given to health workers, older people, and other at-risk groups. I'm surprised that there are some in the global health community who see the 70% target as no longer relevant. Many high and middle income countries have reached this target and have seen a decoupling between cases and deaths. Even as some high income countries now roll out forced doses for their populations, 1/3 of the world's population is yet to receive a single dose, including 83% of the population of Africa. This is not acceptable to me, and it should not be acceptable to anyone. If the world's rich are enjoying the benefits of high vaccine coverage, why shouldn't the world's poor? Are some lives worth more than others? Even as we continue to respond to the pandemic, WHO is also putting in place new measures to help keep the world safe against future epidemics. Today, we're launching a new strategy to scale up genomic surveillance globally for pathogens with epidemic and pandemic potential. And tomorrow, we launch a new global strategy for arboviruses, the family of viruses spread by mosquitoes that includes dengue, Zika, chikungunya, and yellow fever, and which pose a threat to more than half the world's population. Now to Ukraine. WHO continues to work with local and international partners to deliver medical supplies to the hardest hit areas across Ukraine. WHO has now delivered about 160 metric tons of supplies. We continue to urge for guarantees of safe passage to deliver supplies to Mariupol and other besieged cities. We have also issued guidelines for donations, including a list of critical supplies for which support is urgently needed. We are outraged that attacks on healthcare are continuing. Since the beginning of the Russian Federation's invasion, there have been 82 attacks on healthcare, resulting in at least 72 deaths and 43 injuries,
including patients and health workers. Attacks on healthcare are a violation of international humanitarian law and must stop immediately. Now to Afghanistan. In Qatar this week, I'm participating in two meetings that are seeking to alleviate the suffering of Afghanistan people. Yesterday, I joined a meeting convened by WHO and UNICEF to discuss how to address Afghanistan's health needs. And tomorrow, I will address a high-level pledging event on supporting the humanitarian response in Afghanistan. Over 24 million people will need humanitarian assistance this year. They face displacement, drought, food insecurity, and malnutrition, COVID-19, and many other health challenges. Last year's conflict led to major disruptions to essential health services and a significant exodus of health workers. Women and girls are especially at risk from lack of access to health services and lack of access to education. Last week's decision by the Taliban leadership to ban girls from school is very troubling. WHO remains on the ground, and we remain committed to protecting and promoting the health of the people of Afghanistan. We need donors to do the same. Investing in the health and education of Afghanistan is an investment in the future of people who have suffered so much. And now to Ethiopia. We welcome last week's declaration of a humanitarian truce in Tigray, and we hope that it will lead to rapid restoration of public services, including electricity, telecommunications, banking, and healthcare. However, a week has passed since the truce was announced, but no food has been allowed into Tigray yet. Every hour makes a difference when people are starving to death. No food has reached Tigray since mid-December, and almost no fuel has been delivered since August of last year. The siege of 6 million people in Tigray by Eritrean and Ethiopian forces for more than 500 days is one of the longest in modern history. Sustaining WHO's response to all of these emergencies, from the COVID-19 pandemic to Ukraine, Afghanistan, Ethiopia, and more, requires the generosity of donors. Under WHO's Global Health Emergency Appeal for 2022, we require $2.7 billion to save lives and alleviate suffering around the world. Finally, let me end with some good news. The COVID-19 pandemic has demonstrated the importance of every country having a reliable supply of quality assured and safe medicines and vaccines, supported by a strong national regulator. Yesterday, WHO approved Egypt and Nigeria's medical products regulatory authorities as being at maturity level 3. This means that these regulators are performing well against a set of more than 260 indicators, from authorizing medicines and vaccines to testing, market surveillance, and the ability to detect adverse events. Egypt and Nigeria join Ghana and Tanzania as having stable and well-functioning regulatory systems in Africa. And there are several other regulators currently under assessment in all regions. Getting to this level requires significant investment, and we thank the governments that are engaging with WHO for their commitment, including Singapore, which was approved as maturity level 4 last month. These assessments are typical of much of WHO's work. It doesn't get many headlines, but it makes a massive difference to a country's ability to deliver medical products that are safe, effective, and that meet international standards for quality. The Director General just said that equitable vaccine remains the single most powerful tool we have to save lives. Canada was ready to donate 20 million doses of the Medicago vaccine to COVAX. Why did the WHO not approve the Medicago vaccine despite the need for more safe and effective COVID vaccines globally?
And when will you decide whether or not to adjust your policies on health products linked to the tobacco industry? Thank you very much. And we give to Dr. Mariangela Simao, please. Sorry. Thank you, Adam, for the question. First of all, let me say that we do have a difference in this year in terms of supply, because we have last year we had a very supply constrained environment, and this year we are seeing that supply has stabilized through COVAX, and we are pretty much managing the demand from all countries in relation to the vaccines that they want to be delivered through the partnership. In the case of Medicago, the process for the emergency use listing is still on hold for us to assess better how WHO manages the engagement of the tobacco industry. We are seeing an increasing trend globally of the tobacco industry diversifying their portfolio by engaging with the pharma industry. So this process is still on hold, but we should have a decision on the continuation or not of the process in the next few weeks. Thank you. But let's reiterate that the supply situation has stabilized. We now need to work on equitable access, and maybe my colleague Bruce can complement on this information. Dr. Brazil. I think to the point that the Director General made in his opening remarks, and then by Mariangela, we're now in a situation, fortunately, where we can meet the demands of low, middle-income countries in terms of both the volumes of products that they want and the type of products that they want, at least in the near term, and that's great news, as Mariangela has highlighted. The big challenge right now is ensuring that they have the support needed to be able to deliver those vaccines to get them into arms. I think, as all of you are aware on this call, well, vaccines were held back from low and middle income countries for the first nearly 6 months plus that they were available to high income countries. That allowed all sorts of problems to fester. Number one, incomplete preparations because they weren't sure the vaccines were coming, then rumors were fostered, etc. And so there's a big hill to climb to try and make sure that the people who really need these vaccines in low, middle income countries get them. So our full focus right now is on trying to help countries to solve those logistical and other problems, financing problems, to be able to roll the vaccines out. And again, as Mariangela highlighted, our focus is very much on using the available supply. There have been, of course, we're in discussions with everyone who's interested to donate vaccines, etc., again, to optimize that in the context of the uptake in countries. The Swiss government stated this afternoon that we've reached a normal situation and decided to lift all the remaining restrictions on Friday. So that means no mandatory mask on the public transportation and health center, and no mandatory isolation for the positive cases. So as you've been vocal in the recent weeks against a bunch of countries for their behavior, what's your comment on that? Thank you. Thank you very much. I think we'll start with Dr. Mike Ryan. And if we can't get to him, maybe we can... here we go. Hear me? Yes, we do. Okay. Sorry, some gremlins here. Maria may wish to come in on this as well. I think we've said consistently that countries that have achieved high levels of vaccination, as the DG just alluded to, have had the benefit of being able to open up over the last number of weeks and months. We've obviously advised that that is done carefully and consistently with the previous strategies, because depending on the strategy that countries had before, in terms of the level of exposure their population has had, opening up rapidly and removing all restrictions almost definitely results in a rebound in infections. The question is what impact that rebound will have. We've seen the impact that the sublineage BA2 has had in Asia and its increased transmissibility. And we're seeing now, I think, some increased pressure in health systems in Europe because of that virus having that extra degree of transmissibility and a lot of reinfections. So even in the context of this being milder in terms of the population being protected more, there's still
a chance that there can be pressure in the health system. So each and every government has to look at that. They have to make some choices around that and what they advise people to do. And what we hope governments aren't doing is passing back that individual responsibility onto individuals and not supporting people who want to continue taking precautions, particularly people themselves who may be vulnerable. So I'm not aware, sorry, I'm traveling at the moment, I'm not aware of the switch in the Swiss regulations, but certainly from my own personal perspective, I will continue to wear my mask on the number 8 bus when I'm coming to work. And I think each and every person has to make their own decision regarding their risk and their exposure and potentially their chance of exposing others. So Maria may wish to comment in more specifically, but again, we caution governments to be very careful to lift restrictions smoothly, gradually, step by step, and in accordance with the capacity of the health system to cope with any rebound in infection. Thank you very much, Dr. Ryan, and Dr. Maria van Kerkhoff, please. Thanks. So just to supplement what Mike was saying there, I mean, countries are in very different situations globally, and they're going to have to set the policies that fit their needs. What we are saying is to be cautious. What we are seeing at a global level is intense circulation of the Omicron variant, BA.2 in particular, and an increasing proportion of BA.2 around the world among the sequences that are shared. So our recommendation and continues to be, and you'll see in our updated strategic preparedness, readiness, and response plan that was just published online, and what the DG spoke to is about a comprehensive approach. We need several elements to not only save lives now, which is primarily focusing on getting vaccination and vaccines to those who need them most in all countries, reaching that 70% target, but 100% of vulnerable people, 100% of frontline workers. We also need to reduce the spread. If we don't focus on reducing the spread as well, we will continue to see further virus evolution. And the future of future variants is uncertain. It could be more severe, it could be less severe. And we need to prepare for all of those eventualities. So we recommend agile approaches. We recommend tailored approaches. And I'm calling in from Dubai right now, after spending some time in Manila and spending some time in Cambodia, and looking at how different countries are still wearing their masks, still trying to distance as much as reasonably possible while getting back to their lives, but also focusing on increasing vaccination. We can do this. We can do this by using appropriate tools to save people's lives and reduce the spread. So our recommendations remain to be cautious. And as Mike has just said, individuals will need to take those decisions. I will also continue to wear my mask religiously when I'm out and when I'm around others. And we just need to do what we can to save people's lives and reduce the spread. It's about the lockdown in Shanghai. I would like to know if you consider that this is an effective decision to control the outbreak there, or if we have now the tools that would allow to avoid this kind of restrictive measures, and if it would be better to take another kind of measures than a lockdown. In briefly, do you consider that this is a cost-benefit good measure? And also, I would like to have an update on the situation of the vaccines. You mentioned that there are 10 candidates now in the pipeline. So are these candidates already made or will be made to block the Omicron variant? Thank you. Thank you very much, Isabel. And we're starting with the Shanghai question first, and we'll go to Dr. Mike Ryan again for a start, and then most likely to Maria van Kerkhoff. Mike Ryan, please. Okay, good. We might go to Maria as well, who might give more details on the situation in China. I think the authorities in China have taken, had a very strong approach to suppressing transmission over a 2-year period in this pandemic, and those inside or outside can argue if that was the right approach or not. But when you look at it in terms of numbers,
very, very low attack rates, very low death rates, very low hospitalization rates, and in a situation where society and the economy could continue to function pretty much well through the pandemic. Obviously, as you then come to the latter parts of the pandemic, or what we hope are the latter parts of the pandemic, you then have to have an exit strategy when you have a higher proportion of your population that are potentially susceptible to disease. So that exit strategy for any country has to be careful, especially when you've been so successful up to that point. The Prime Minister of Singapore spoke during the week. There was an excellent description of how a country that's had a very aggressive approach to suppressing transmission then exits and gets out of that situation. And I've said it before, each country comes down the mountain in a different way. And it's very important that you don't stumble. And when you're tired and fatigued and you're at the end of a process, it's easier to make mistakes and make errors. So I think the authorities in China are trying to, in a sense, there's 1 billion people in China. It's 1/7 of the world's population. It's very important that that population of citizens exit this pandemic successfully. And I believe having a stepwise, data-driven approach to doing that is the best way forward. And I'm sure the Chinese authorities will define a strategy that allows them to exit safely with their population having maximal protection while re-engaging with social and economic life. And it's always a balance. Every country has had to strike this balance right the way through the pandemic. And I believe there are some very smart people in China, good scientists, good public health practitioners who can advise government on how best to create that exit strategy and sustain that strategy over time and bring 1 billion people through the end of the pandemic, we hope, with the same success as which they've managed the first part. Maria? Thanks, Mike. I think a lot of countries are struggling right now to get themselves out of their current situation. We're in the 3rd year of this pandemic, and this virus has a lot of energy left. It's circulating at such an intense level, at least 10, 11 million cases being reported each week. And we know that's an underestimate because surveillance has changed, testing has stopped or reduced significantly in a number of countries. And as countries find their way through this and find a way to responsibly manage COVID-19, it's challenging. And what we are hoping to see going forward is to strike that balance, to reduce the spread, but also to save lives. And what we hope not to see is this pendulum swing of all or nothing, lifting everything and having everything in place, and really try to tailor the approach, to use a layered approach, and adjust as necessary. We are not here to sit and criticize. What we're here to do is to help and to support governments. We issue the evidence-based policies. We look at the science. We're all looking at the same data. But the policies that countries implement, even at subnational levels, need to take into consideration a number of factors: what their past and current strategy is, what population level immunity looks like from past infection, but also from vaccination, and in particular, looking at the coverage of vaccination among those who are most at risk, looking at how they have access to other life-saving tools, how they use those tools, how they adjust them, what kind of engagement and empowerment they have of their populations, and how this varies over time. We're all exhausted from this. Everyone around the world is, but unfortunately, we're not out of it. And this is what we, as an organization, as WHO, with partners, are trying to do as well. What's the right balance of getting it right and adjusting that as we move forward? So we'll continue to support countries in that, but we do know that vaccines work. The COVID-19 vaccines work at preventing severe disease and death, including against Omicron, and in particular BA.1 and BA.2, which is becoming dominant worldwide. But as we move forward, we need to look at how vaccines continue to be used going forward. But we can say that they are robust and strong against preventing severe disease and death. They don't prevent all infections. They don't prevent all onward transmissions, but they're not designed for that. So that's why we need vaccines and not vaccines only. Thank you to all members of the press for joining us today, and see you next time.
di hotel sendiri kita ada menyediakan 2 bilik khas untuk OKU. Bilik OKU ni ada facilities kegunaan untuk OKU lah, seperti ruang pintunya yang boleh memuatkan kursi roda, dan juga di pintunya pun juga ada untuk peephole yang rendah, so that orang yang di atas kursi roda boleh melihat siapa yang di luar bilik. Dan kemudahan yang paling penting dalam bilik adalah kemudahan toilet lah. Kita adakan railing yang memudahkan gunaan OKU. Kita punya bathtub pun, dia punya label bathtub tu is actually rendah lah. Senang untuk orang OKU menggunakan. Kedudukan bilik kita juga berdekatan dengan emergency exit lah. Porch area kita mengadakan ramp untuk kegunaan kursi-kursi roda masuk ke dalam kawasan lobby. Basically untuk star rating, so hotel perlu mengadakan bilik untuk OKU lah. Jika permintaan lebih, kita akan menambahkan lagi bilik OKU ni lah. So far kita tak ada masalah lah tentang OKU ni. Feedback okey. Kita ada ERT team, bermaksud jika berlaku kecemasan, kita ada tim-tim kita yang telah diberi tugas untuk memastikan kita punya pelanggan semua tahu jalan mana yang nak dituju lah. Kita punya koridor dilabel dengan kemas dan teliti, menunjukkan di mana emergency exit lah. Dia semua Royal Chulan mempunyai bilik handicap. Pada pendapat saya, peruntukan undang-undang sedia ada sudah jelas. Yang pertamanya Akta OKU 2008, iaitu Akta 685 bahagian 4 bahagian 1, kebolehasiasan jelas menyebut hak OKU berkenaan dengan yang pertamanya adalah akses kepada kemudahan, ameniti, perkhidmatan dan bangunan awam. Yang keduanya ialah akses kepada kemudahan pengangkutan awam, ketiganya kepada pendidikan, keempatnya kepada pekerjaan dan kelimanya kepada maklumat, komunikasi dan teknologi. Akses kepada kehidupan berbudaya dan akses kepada rekreasi, santai dan sukan. Undang-Undang Kecil 34A iaitu Undang-Undang Kecil Bangunan Seragam Selangor 1986. Kalau kita lihat di Undang-Undang Kecil 34 ini, peringkat 1A menyebut tentang penyediaan akses bagi membolehkan orang-orang kurang keupayaan untuk masuk ke dalam, keluar daripadanya dan dalam mana-mana bangunan. Selain itu, peringkat 2 merujuk pematuhan kepada MS iaitu Malaysian Standard 1183 iaitu Fire Safety in the Design, Management and Use of Building. Ini bermakna pematuhan kepada keperluan yang digariskan dalam kedua-dua MS tersebut adalah mandatory dan perlu dipatuhi dalam penyediaan sebarang reka bentuk pembangunan. Untuk memastikan pembinaan fasiliti mesra OKU sempurna dan selamat, memerlukan kefahaman, keprihatinan dan kerjasama oleh semua pihak, dari pemilik projek, perunding, kontraktor, seterusnya pihak yang menguruskan operasi dan penyelenggaraan bangunan tersebut. Dan pemilik perlu memahami bahawa golongan OKU dan warga emas juga adalah pelanggan mereka yang akan menggunakan bangunan tersebut. Dan perunding perlu mengenal pasti dan memastikan tahap accessibility bangunan pada tahap penggunaan yang maksimum pada peringkat reka bentuk dan pembinaan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam keluarga Malaysia khas untuk anda semua yang sedang menyaksikan kami ternanti-nantikan program koresponden bernama kan. Hari ini anda bertemankan saya pula, Fazli Fuad, akan terus bersama dengan anda selama 30 minit. Hari ini hari Khamis 7 April 2022 bersamaan dengan berapa Ramadan?
Dulu kalau kecil-kecil kan kita dok kira hari ni hari pula puasa pertama, kedua, ketiga. Hari ni merupakan Ramadan yang kelima. 5 Ramadan pada hari ini. Dan saya ucapkan selamat hari jadilah kepada anda semua yang mungkin menjemput hari lahir pada hari ini. Baiklah, seperti biasa dalam program Koresponden Bernama kita akan kongsikan berkaitan dengan perkembangan berita-berita semasa dan juga kita akan dengarkan laporan berita dari Biro Bernama di Perlis dan juga kita ke seberang tampak bersama dengan Koresponden Bernama di Singapura, Masita Ahmad, dan juga di hujung nanti kita nak bercakap tentang memahami penyakit jarang jumpa. Sebab apa? Sebab kita meraihkan Hari Kesihatan Sedunia yang disambut pada hari ini 7 April. Jadi anda jangan ke mana-mana. Baik, sebanyak 4.7 juta kenderaan dijangka berada di atas jalan raya di seluruh negara sempena Hari Raya Aidilfitri bulan depan, kata Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Datuk Mat Kasim Karim. Beliau berkata, ekoran jangkaan pertambahan kenderaan JSPT akan mengatur gerak seramai 6,559 pegawai dan anggota trafik di peringkat kontijen dan daerah bagi memastikan kelancaran serta keselamatan trafik. Cuti raya pada tahun ini agak panjang ya, dan dijangka masyarakat akan mengambil peluang untuk beraya di kampung setelah 2 tahun kita semua ni tidak dibenarkan untuk merentas negeri bagi menyambut Aidilfitri nanti susulan COVID-19. Datuk Mat Kasim juga berkata, seperti tahun-tahun sebelum ini, Ops Selamat 18 bertemakan Rumah Selamat, selamat sampai ke destinasi turut akan dilancarkan bermula pada 29 April hingga 8 Mei depan. Dan menurutnya lagi, ia akan memberi fokus kepada pencegahan jenayah pecah rumah dan meminimumkan kadar kemalangan jalan raya ketika musim perayaan nanti. Okey, kita balik ke perkembangan berita di Singapura. Hari ini genap 7 hari pembukaan sepadan antara Malaysia dan Singapura. Jadi terdapat beberapa pengumuman dikeluarkan di pihak negara Singapura. Jadi untuk mengetahuinya, kita bersama dengan Koresponden Bernama di Singapura, Masita Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Fazli. Ya, hari ini saya nampak ada wajah keceriaan. Kalau minggu lalu ada sedih sikitlah, sebab sikitlah kan, ada sentimental value. Okey. Jadi pada hari ini, apa yang Puan Masita ingin kongsikan? Silakan. Ya, Fazli, ada tiga dalam tempoh 7 hari seperti Fazli cakap tadi, ada 3 pengumuman lah yang saya kira agak penting. Juga berkaitan dengan Fazli sebutkan tentang Hari Raya, berapa banyak kereta akan balik ke kampung kan. Pada 1 hari bulan April, pada hari pembukaan sempadan itu, seramai 33,700 orang dibenarkan melepasi pusat pemeriksaan Woodlands dan Tuas setakat 5 petang Jumaat 1 April tersebut. Memberi pecahannya, penguasa imigresen dan pusat pemeriksaan atau ICA Singapura seramai 6,100 individu memasuki Singapura, manakala 27,600 orang dari negara itu merentasi sempadan ke Malaysia melalui jalan darat. Saya menyatakan tentang maklumat ini tentang penyalaan darat ya, tidak berkaitan udara. Seramai 3,500 orang pula tiba di Singapura dengan menaiki bas, 1,600 dengan kereta dan 1,000 dengan motosikal. Sementara itu 9,400 dari Republik ini menaiki bas, 9,700 menaiki kereta dan 8,500 menaiki motosikal untuk ke Malaysia. Juga yang keduanya, ICA mengingatkan para pelawat yang memasuki Singapura melalui laluan darat dari Malaysia tidak perlu menunjukkan salinan fizikal sijil vaksinasi COVID-19 mereka. Apabila para pelawat menyerahkan kad ketibaan Singapura, rekod vaksinasi mereka akan disahkan dengan sistem Kementerian Kesihatan Republik ini. Pihak ICA mengeluarkan penjelasan mengenai perkara ini selepas mesej WhatsApp tersebar tentang pengalaman seorang pelawat yang melalui salah satu pusat pemeriksaan darat. Mesej itu mendakwa para pelawat yang memasuki Singapura dikehendaki menyerahkan salinan fizikal rekod vaksinasi mereka. Juga yang ketiganya, pelawat jangka pendek ke Singapura, mungkin Fazli ada merancang untuk ke sini, boleh mendapatkan vaksin COVID-19 dan
dos penggalak dengan tapi perlu dibayarlah mulai pertengahan April ini. Menurut Kementerian Kesihatan, butiran seperti harga dan senarai penyedia jabatan kesihatan yang akan menawarkan khidmat itu akan diumumkan pada waktu terdekat ini. Kementerian itu menggalakkanlah semua pelawat yang layak yang belum menerima dos penggalak supaya berbuat demikian apabila ditawarkan kepada mereka demi perlindungan lebih baik terhadap COVID-19 di Singapura. Itu saja laporan saya untuk minggu ini, Fazli. Okey, baik Kak Masita. Jadi sebenarnya ada banyak isu juga yang mungkin saya akan tanya, tapi itulah disebabkan kesedaran masa. Sebab apa? Isu apabila kerajaan Malaysia dah pun membuka sepadai ni, kan ada isu yang orang Singapura duk isi minyak RON 95 pula kan yang bersubsidi tu. Jadi itu juga merupakan isu yang mungkin kita boleh ketengahkan nanti di masa yang akan datang. Baik, terima kasih Masita Ahmad. Assalamualaikum. Okey, itu dia. Kita telah pun bersama dengan koresponden bernama di Singapura, Masita Ahmad, dan kita ingin berhenti berehat seketika dan sekembalinya nanti kita nak terus saja hubungi wartawan Biro Bernama di Perlis pula. Jadi anda jangan ke mana-mana. Walaupun rentas negeri dah dibenarkan, SOP kenalah jaga. Pakai pelitup muka. Dan buat ujian kendiri ke sebelum mulakan perjalanan. Gila bang. Abang! Aku tak peduli. Aku tak peduli. Okey, kembali lagi bersama dengan saya Fazli Fuad dalam program Koresponden Bernama. Ini dia Fazli Fuad, jangan lupa undi ya. Okey, jadi kita nak terus saja pergi ke Perlis nak bercakap tentang fasa peralihan ke endemik. Sememangnya memberi 1000 kelegaan lah buat rakyat Malaysia dan juga tidak terkecuali juga buat golongan orang kurang upaya ataupun OKU yang rata-ratanya terkesan disebabkan COVID-19 ini. Mereka yang berniaga barang kraft tangan dikatakan tidak dapat menjual barangan mereka dan ini menyebabkan sumber pendapatan mereka terjejas ketika PKP tempoh hari kan. Jadi untuk laporan penuh kita nak hubungi wartawan Biro Bernama di Perlis, Nurul Syazwani Aziz. Assalamualaikum Syazwani. Waalaikumsalam. Okey, silakan dengan laporan anda di Perlis. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bernama TV. Fasa peralihan ke endemik yang berkuasa pada 1 April yang lepas memberi kelegaan kepada rakyat Malaysia, terutama golongan orang kurang upaya OKU yang rata-ratanya terkesan sebelum ini akibat beberapa kekangan dihadapi mereka. Seorang OKU penglihatan, Nur Jasmi Osman, 66 tahun berkata, ketika negara dilanda pandemik COVID-19, hasil jualan kraft tangan rotannya merosot selain tempahan yang sebelum ini diterima, kira-kira 10 produk setiap bulan juga berkurang. Beliau turut menghadapi kesukaran untuk mendapatkan bekalan rotan bagi menghasilkan kraft tangan seperti bakul, dulang dan bingkai gambar. Namun, sejak kerajaan mengumumkan fasa peralihan ke endemik ini, keadaan sudah kembali seperti biasa dan sudah mula mendapat tempahan pelanggan dari Pahang, Kuala Lumpur dan Selangor. Turut berkongsi pengalaman seorang tukang urut OKU penglihatan, Remli Abbas, 63 tahun yang turut terkesan apabila perkhidmatannya terjejas disebabkan COVID-19. Katanya, bulan Ramadan ini mungkin tak ramai sangat orang datang untuk berurut, tetapi beliau yakin keadaan akan pulih seperti biasa dan pelanggan akan tetap datang semula selepas ini. Beliau hanya bergantung dengan wang bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat sebanyak RM450 Malaysia sebulan ketika tidak menjalankan perkhidmatan mengurut sebelum ini. Terdahulu, pada majlis yang dirasmikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, MAIPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur, turut diadakan sesi menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Yayasan Orang Buta Malaysia dengan Rumah Lavender bagi membantu golongan OKU di Perlis.
Pengasas rumah lavender, Tuan Marja Tuan Mat berkata, pihaknya berharap kerjasama ini dapat membantu memasarkan produk OKU di Perlis secara lebih meluas bagi meningkatkan taraf ekonomi golongan berkenaan. Beliau berkata, selain itu, ia juga diharap dapat membantu menyediakan tenaga pakar bagi meningkatkan kemahiran golongan OKU dalam penyediaan produk mereka. Katanya, produk OKU ini tidak dapat dipasarkan secara meluas dan produksinya juga terhad. Jadi, kerjasama MOU ini dapat diharap bagi membantu OKU untuk lebih berjaya pada masa hadapan. Okey, itu saja laporan anda, Syazwani? Ya. Okey, baik. Terima kasih, Syazwani. Assalamualaikum. Baiklah, itu dia. Kita telah bersama dengan wartawan Biro Bernama di Perlis, Nurul Syazwani Aziz, bercakap tentang disebabkan kita dah pun berada dalam fasa endemik ini, bukan sahaja rakyat Malaysia, malahan golongan-golongan orang kurang upaya pun dapat menjadi pendapatan kembalilah selepas kerajaan membenarkanlah kan dah endemik ni kan. Jadi bolehlah berniaga semula. Baik, kita nak berhenti berehat seketika, tapi sebelum itu apa kata kita saksikan apa yang menjadi tajuk muka hadapan akhbar-akhbar tempatan di Sarawak dan kita kembali selepas ini. JKM. Saya Hafizan, boleh saya bantu? Sebenarnya macam ni. Okey, macam ni Puan. Pihak JKM ada menyediakan program PDK iaitu pemulihan dalam komuniti yang diuruskan oleh NGO. Jadi program ni khususnya adalah untuk OKU. Termasuklah Down syndrome, ada juga masalah penglihatan. Terutamanya dari segi pemulihan. Apa lagi program-program yang disediakan dekat PDK tu? Semasa di PDK ni, pelatih biasanya akan mengikuti latihan pengurusan diri, mengira, melukis, terapi muzik, sukan dan juga rekreasi. Sekiranya anak puan ni menghadiri sesi pemulihan sekurang-kurangnya 8 hari dalam sebulan, beliau layak untuk menerima elang bulanan. Oh, ya ke? Alhamdulillah. Sekiranya puan berminat, puan boleh menghubungi terus PDK berhampiran tempat puan lah, atau menghubungi pejabat kebajikan masyarakat daerah. Selain itu, sekiranya puan memerlukan maklumat lanjut berhubung perkhidmatan JKM, puan boleh melayari laman sesawang berikutlah: www.jkm.gov.my. Baiklah, bersempena dengan Hari Kesihatan Sedunia, kita terus saja nak bercakap tentang memahami penyakit jarang jumpa ini kan. Jadi kita nak memfokuskan ataupun nak meningkatkan kesedaran masyarakat umum tentang penyakit-penyakit jarang jumpa ataupun dalam bahasa Inggerisnya dipanggil sebagai rare disease. Kita mendefinisikan penyakit jarang jumpa sebagai keadaan yang jarang berlaku di mana ianya mengancam dan juga atau seperti menyebabkan ketidakupayaan yang kronik. Salah satu kriteria menunjukkan penyakit jarang jumpa itu adalah penyakit itu harus mempunyai kekerapan berlaku ataupun prevalence kurang daripada 1 dalam 4,000 orang. Jadi maknanya memang jarang jumpa lah, seorang je dalam 4,000 tu kan. Jadi mutasi pada kod genetik pesakit adalah salah satu penyebab utama terjadinya penyakit jarang jumpa ini. Jadi hari ini di Koresponden Bernama kita nak bercakaplah tentang perkara ini. Jadi terus saja kita nak bersama dengan Profesor Dr. Zarina Abdul Latif, pakar perundingkanan pediatrik dan genetik klinikal Fakulti Perubatan UKM. Profesor Dr. Zarina juga berkhidmat di Hospital Chancellor Tuanku Muhriz dan Hospital Pakar Kanak-Kanak. Assalamualaikum, selamat pagi Prof. Waalaikumsalam. Selamat pagi.
Selamat pagi Prof. Terima kasih kerana sudi bersama kami di Koresponden Bernama pada hari ini. Jadi kita nak Prof kongsikanlah tentang jenis-jenis penyakit jarang jumpa ni dan apakah antara penyakit jarang jumpa yang paling banyak dihidapi di Malaysia ini sebagai permulaannya. Silakan Prof. Terima kasih saudara Fadli seperti yang telah dimaklumkan tadi penyakit jarang jumpa ni adalah penyakit di mana kekerapannya adalah 1 dalam 4,000 itu adalah definisi di Malaysia. Dan di Malaysia juga pihak Kementerian Kesihatan Malaysia telah menyenaraikan setakat ini 500 jenis penyakit jarang jumpa. Tetapi senarai ini perlu dikemaskinilah dari masa ke semasa sebab bilangan penyakit ni sebenarnya antara 6,000 hingga 8,000 sebenarnya, tapi kita kena tengok apa yang lebih kerap berlaku di Malaysia Jadi seperti yang saudari Fazli maklumkan tadi ada yang kerap di luar Amerika Syarikat, mungkin tidak kerap di Malaysia. Jadi antara kategori penyakit jarang jumpa di Malaysia yang kerap berlaku adalah kategori penyakit genetik sindrom dan juga penyakit genetik metabolik Kami tidak ada lagi database atau registry yang kita pihak kementerian tengah membangunkan registry ini sebab kalau kita nak tahu yang mana betul-betul paling kerap, kita kena ada data yang accurate tetapi berdasarkan laporan dan penerbitan saintifik antara penyakit yang agak kerap adalah yang penyakit sindrom seperti Marfan syndrome osteogenesis imperfecta, Prader-Willi syndrome dan juga spektrum penyakit-penyakit yang kita panggil inborn errors of metabolism So itu adalah antara jenis-jenis penyakit yang kerap lah Yes, itu antara sindrom lah kan untuk penyakit-penyakit jarang jumpa ni Prof. Okey, disebabkan penyakit-penyakit ini jarang jumpa ataupun jarang dihidapi dan dikenali oleh masyarakat umum, kita macam menganggap macam penyakit-penyakit ini sebagai macam ada kata orang tu macam badi, ada yang kata macam kenan ataupun mitos-mitos lah yang lain. Apa pandangan Prof tentang perkara ini? Ya, betul tu saudara Fazli. Benda tu kerap timbul dan masih timbul dan saya rasa ini adalah puncanya sebab sebelum ini ramai yang tidak tahu pun atau sedar wujudnya penyakit ni dan sebenarnya tidak tahu apa penyebabnya. Jadi bila kita tak tahu apa penyebabnya dan kita mulalah membuat andaian, tanggapan sendiri Jadi the root of it is actually tidak ada pemahaman atau kurang pengetahuan mengenai penyebab sebenar Dan seperti yang dimaklumkan tadi walaupun tidak semua penyakit jarang jumpa ini ada unsur genetik tetapi hampir 80% daripadanya diakibatkan oleh faktor atau kecenderungan genetik Jadi ialah sebab sekarang ni teknologi terutamanya di bidang genetik semakin canggih Jadi ada banyak penyebab yang sekarang kita tahu. Jadi mungkin dulu tak tahu. Jadi kita buat andaian lah masing-masing Jadi pemahaman mengenai punca tu itu yang penting lah pada saya lah Ya, betul tu. Jadi kita ni tak bolehlah nak cakap sembarangan kan. Jadi kita perlu ada juga ada juga info tentang perkara ini, penyakit jarang jumpa ini kan. Tapi Prof telah pun mengatakan bahawa 80% penyakit ini disebabkan adalah kata orang tu faktor keturunan lah kan, pendek ceritanya. Okey, jadi bagaimana kita nak menghapuskan stigma masyarakat berkaitan penyakit jarang jumpa ini agar mereka ni lebih faham dan juga menerima keadaan tersebut dengan hati yang terbuka. Mungkin ada di antara kita yang rasa macam aku ni ada penyakit lah, macam penyakit aku ni kau ada tak? Dia macam tertanya tau. Ya, kau ada macam aku macam penyakit aku ni macam aku seorang aja hidup. Kita nakkan masyarakat kita semua ni cakna tentang lebih memahami tentang penyakit jarang jumpa ni. Bagaimana caranya, Prof?
Ya, jadi I think Saudara Fazli pun dah bantu menjawab dah tu soalan tu sebenarnya. Kita harus lebih cakna. Kita kena cakna ya. Maksudnya mereka yang terlibatlah dalam perawatan ya, stakeholders ya. Doktor-doktor yang merawat ya, pihak kementerian ya, perlu membantu dalam meningkatkan kesedaran, pemahaman dan pengetahuan mengenai penyakit-penyakit jarang jumpa ini ya. Jadi sebenarnya pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ya telah mengorak langkah ya sejak tahun 2019 lagi ya, di mana mereka telah membentuk national framework ya dalam cara menangani dan merawat penyakit jarang jumpa. Dan dalam national framework ni sebenarnya ada 4 jawatan kuasa ya yang telah ditubuhkan, dan salah satu daripadanya adalah jawatan kuasa yang melihat mengenai advokasi dan pendidikan. Ya, jadi seperti Saudara Fazli maklumkan, we need to be aware ya. When we are aware, kita lebih prihatin, kita lebih empathy ya mengenai apa masalah yang dihadapi oleh pesakit-pesakit yang mengalami penyakit jarang jumpa ini ya. Jadi kebelakangan ni pun juga ya ada banyak program ya, strategi ya. Sebagai contohnya Rare Disease Day adalah disambut pada 28 Februari setiap tahun secara umumnya. Jadi program-program sebegini kita harus mempertingkatkan, bukan saja pada hari yang tertentu, tetapi dia terus kena continue lah ya. Ya. Ya, betul. Kita harus bercakap tentang perkara ini sekerap mungkinlah, bukan sahaja untuk hari Rare Disease pada 28 Februari ataupun pada hari ini kan. Okey, tadi kita dah pun bercakap tentang skop yang agak besar juga tentang masyarakat yang harus mengetahui tentang penyakit ini. Tapi kita nak kecilkan, mungkin ada di antara ibu bapa yang anak mereka menghidapi penyakit jarang jumpa ni. Apa peranan ibu bapa kepada anak-anak mereka ini, dan apa pula peranan ibu bapa kepada anak mereka yang normal supaya tidak asing dengan pengetahuan tentang penyakit jarang jumpa ini, Prof? Ya, jadi bagi ibu bapa yang ada anak yang ada penyakit jarang jumpa, pemahamanlah mengenai penyakit itu adalah penting ya. Jadi bila mereka memahami, dan saya tahu ya, a lot of these parents ya that I've come across memang arif lah ya. They are even more well informed kadang-kadang ya daripada doktor yang bukan pakar utama yang merawat ya. Jadi apabila ibu bapa memahami dengan terperinci mengenai masalah yang boleh dihadapi, dan mereka akan membantulah memberi sokongan perawatan secara menyeluruh lah ya. Bagi itu untuk kanak-kanak yang mengidap dalam keluarga. Tapi kita kena ingat ya, bagi adik-beradik mereka pula yang bukan mengidap penyakit jarang jumpa, mereka masih, kita kena ingat mereka ni adalah ahli keluarga yang sama ya. Jadi kita tak boleh lupa ya, mereka juga perlu diberi pemahaman lah dalam konteks mesra kanak-kanak ya. Maksudnya mungkin kalau adik dia hanya umur 4-5 tahun ya, kita masih boleh beritahu kenapa abang atau kakak dia ada masalah sebegitu, supaya dia memahami dan dia tak rasa dia tak menyendiri lah ya. Jadi mungkin kita boleh minta diorang bantu bila ingatkan bila nak ambil ubat ke ya, benda-benda sebegitu ya. Sebab kita kena ingat mereka juga adalah part of the same family ya. Jadi mereka juga ada keperluan sendiri yang ibu bapa masih harus ingatlah ya mengenai hal itu ya. Jadi pemahaman dalam ahli keluarga tu sendiri sangat mustahak. Itulah, kita harus kata orang tu nak melayan tu sama rata lah kan. Jangan kita nak tirikan adik-beradik yang lain kan yang mengalami penyakit ini. Baik, kita ada seminit lagi ni Prof. Banyak sebenarnya soalan, tapi seminit lagi ni Prof. Mungkin Prof boleh compactkan apakah mungkin konklusinya, harapan, pesanan Prof tentang penyakit jarang jumpa ini. Silakan Prof. Okey, jadi penyakit jarang jumpa ni walaupun jarang ya, kita kena ingat ya, we have to provide universal health coverage ya. Jadi kita tidak
boleh tinggalkan pesakit-pesakit yang ada penyakit jarang jumpa ini. Jadi walaupun pihak Kementerian Kesihatan telah ada national framework dan telah kini dalam proses membuat registry, apa yang kita harus buat sekarang adalah memperkasakan strategi dalam perawatan secara menyeluruh, ya, baik dari segi infrastruktur, diagnosis, aspek keuangan, supaya semua pesakit ini juga dapat dirawat, ya, dan mendapat akses secara saksama seperti pesakit-pesakit lain juga, ya. Itulah harapan, ya, pesakit-pesakit ini, ya. Baik, we have to speak as one together. Yes. Betul. Kita harus bersama-sama lah, kan, untuk menyokong pesakit-pesakit ini, kan. Jadi kepada anda semua yang mungkin mengalami masalah-masalah ini, segeralah berjumpa dengan pakar. Mungkin ada rawatan-rawatan susulan, ya, untuk nak memberikan kesembuhan kepada penyakit-penyakit yang kita alami itu, kan. Okey, baik, terima kasih Prof di atas masa yang diberikan. InsyaAllah kita akan hubungi semula untuk bercakap tentang banyak lagi perkara berkaitan dengan kesihatan. Baik, terima kasih Prof. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Sama-sama. Ya, baik. Itu dah, kita telah bersama dengan Profesor Dr. Zarina Abdul Latif, pakar perunding kanan pediatrik dan genetik klinikal PPUKM. Jadi nampaknya koresponden Bernama telah pun sampai ke hujungnya, dan anda semua jaga kesihatan diri anda bersempena dengan Hari Kesihatan Sedunia. Kita jumpa lagi nanti. Assalamualaikum. Segar di pagi hari, terus bangkit yakin berdiri. Segala sentosa. Terdapat 7 kategori OKU dan semestinya keperluan mereka berbeza. Saksikan program khas Persekitaran dan Keperluan OKU bermula 31 Mac ini hanya di Bernama TV. Penggunaan aplikasi digital dalam kalangan rakyat Malaysia semakin memberangsangkan. Ini dapat dilihat dengan peningkatan pengguna perkhidmatan digital di portal My Government, pusat sehenti dalam talian yang menyediakan akses kepada pelbagai perkhidmatan kerajaan. Ayuh lihat beberapa perkhidmatan yang disediakan. Adam sedang bekerja dari rumah dan perlu memperbaharui lesen memandu dan cukai jalannya. Segalanya dapat diselesaikan di portal My Sikap. Bagi Vic, warga negara Malaysia yang kerap keluar negara untuk bekerja, perkhidmatan My Online Passport mempermudah urusannya kerana kini pembaharuan pasport termasuklah pembayarannya dapat dilakukan secara dalam talian. Usahawan muda seperti Jenny pula dapat menguruskan pendaftaran dan pelesenan perniagaan dengan lebih efisien dengan Malaysia Biz. Menerusi perkhidmatan e-lesen, Jenny dapat memohon lesen perniagaannya dengan mudah. Pendigitalan membawa kemajuan. Ayuh maju ke hadapan sebagai satu keluarga Malaysia demi kemakmuran bersama. Kita guna, kita sokong, kita mampu.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada anda kerana masih lagi bersama kami dalam Apa Cerita Show. Apa Cerita. Di tahun 2022 ni pastinya banyak perancangan artis-artis kita, tak kira dari segi nyanyian ataupun lakonan apa sekalipun. Inilah wadah hiburan untuk rakyat Malaysia, rakyat jelata nak menyaksikan satu mungkin peningkatan yang baru juga dalam cerita ataupun dalam drama sekalipun. Apa sekalipun, itu adalah satu antara paparan baru. Kalau kita tengok sekalipun dekat TikTok, dekat Instagram dan macam-macam cerita konten-konten kreator ni ramai betul. Tak payah nak cerita, memang banyak. Tapi sekarang ni cakap tentang kalau mat motor ke kan, berbeza. Dulu kan orang panggil mat rempit. Tapi sekarang mat motor ni dah banyak orang suka motor. Adakah sebenarnya motor tu masih lagi relevan, atau orang kata sebenarnya peminat-peminat motor ni sangat-sangat ramai. Bercakap tentang motor, pasti tak lain tak bukan. Orang ini kalau kita tengok muka dia, sama dengan motor. Kalau motor sama tak muka dia? Belum tentu lagi. Ini dia kita tampilkan ini. Zul Huzaimi, apa khabar Abang Zul Huzaimi kita? Baik? Alhamdulillah sihat. Apa khabar Ilmi? Saya ingatkan tadi kita tengah interview, tengah-tengah naik motor ke tak ada dekat Oman. Mana tahu hebat stunt dia, sebab Zul Zaimi ni dia kalau lakukan apa saja memang stunt dia buat sendiri. Betul Abang Zul? Betul. Betul. Okey. Abang Zul, sebelum kita pergi lebih lanjut tentang pasal mat motor dan sebagainya ni kan, kita nak tengok educate people lah tentang orang minat sukan permotoran ni. Kita tahu di luar negara memang sebut Valentino Rossi memang hebat. Kalau di Malaysia pun kita ada jaga-jaga hebat, tetapi menggunakan motor dengan sebaik mungkin lah. Tapi sebelum kita nak pergi dengan lebih lanjut, nak tahu jugalah sebenarnya bila sekarang ni orang tengah sibuk syuting kan, production semua dah sibuk syuting, masih lagi berkira-kira. Kadang-kadang ada production kata, alamak saya sebenarnya nak ambil pelakon ni, tetapi stesen TV pula tak nak kena dia punya jumlah follow sampai 1 juta, tapi belum tentu bagus. Apa cerita ni Abang Zul? Adakah Abang Zul setuju ataupun sebenarnya dah tak logik akal lah? Sebenarnya pelakon ni daripada akar umbi, daripada mungkin akademi mana-mana ke, suara ke, kualiti ni sangat baik. Komen sikit. Pelakon ni sebenarnya dia tak semestinya kita ada orang kata satu atau dua perkara seperti bakat ataupun ilmu kan. Bila mana sebut pasal berlakon ni, kita kena pasti sesuai atau tidak. Okey, ada kalanya. Saya pun sendiri pernah alami banyak kali dah. Saya belajar tentang lakonan. Habis orang kata banyak guru lah boleh katakan. Bila pergi come to audition, watak tu tak sesuai dengan saya. Jadi tak sesuai juga. Tak dapat juga. Itu secara basicnya lah ini. Kan? Okey, kalau perbezaannya pula, kalau macam dari segi pengarahan sebagai pelakon, Abang Zul ada kuasa untuk memilih pelakon tu sendiri atau bagaimana? Itu dari segi pelakon tadi kan, mungkin pengarah ataupun penerbit. Kalau Abang Zul sebagai pelakon, ada suggest tak orang kata cadangan kepada penerbit tu sendiri? Oh, ni kena ambil ni, walaupun dia tak ramai followers tapi bagus, ni watak ni memang saya nampak dah. Ya betul. Sebenarnya saya begitu. Saya lebih sifat terbuka. Contohnya kalau kata watak itu pun yang mana, ialah kita ada juga sebagai manusia ni, ada yang kita suka, ada yang tak suka. Dan kita tak berkenan pun dengan dia pun. Tak berkenan pun. Dari segi tak pernah bercakap, tak pernah jumpa, tak pernah apa. Bukan tak berkenan lah. Maksudnya tak pernah kenal pun. Tapi bila kita menulis ataupun nak mengarah tu, terbayang muka dia. Jadi nak kita kena panggil dia juga. Tak semestinya ada follower ramai ke, sikit ke. Kalau ikutkan dalam filem Pipe On yang baru-baru ni kita adakan, dah tayang pun di YouTube kan, lakonan Hilmi juga kan. Terima kasih kepada producer Aris Burger. Kita pun saya tak panggil yang famous ataupun follower yang juta-juta, tak ada juga. Sebab saya rasa watak itu sesuai dengan Azlan Komeng, dan kita panggil Azlan Komeng. Sesuai dengan Hilmi, kita panggil Hilmi. Sesuai dengan Majelina, kita panggil Majelina. Sesuai dengan Arin, kita panggil Arin. Walaupun saya tahu, dan rata-rata ramai orang di Malaysia ni tahu yang mereka tidaklah ramai follower kan. Cuma watak itu kena dengan mereka, jadi itu yang membuatkan cerita itu jadi. Ya, betul. Tadi Abang Zul dah sentuh pasal Pipe On tadi. Ini ada karya naskah baru daripada seorang sutradara Zul Zaimi dan terlibat sebagai pelakon. Dan ada juga rentetan cerita yang mungkin ramai nak tengok karya ini, sebab sebelum ni kan ada desas-desus yang sepatutnya ada sambungan pada Rempit 2 tetapi tak menjadi. Dan mungkin berbeza, plot ceritanya beza tapi masih menggunakan cast yang sama. Ada Spark, ada Azlan Komeng. Ini adakah untuk membuat peminat-peminat yang rindu tu dapat tengok naskah terbaru ni walaupun tajuk berbeza? Mungkin pada awalnya macam dah dapat orang kata apa naskah ni? Idea. Okey, awal-awalnya memang dah kita plan dalam 3 tahun lepas. Awal-awal lagi dah kita jancang untuk nak shoot Pipe On berskala besar, lebar, layar lebar iaitu di panggung wayang lah, untuk tayangan panggung wayang berbentuk skala medium film. Cuma bila datang dengan ialah pandemik dan sebagainya, kita hentikan niat kita untuk nak membesarkan perkara. Kita kompreskan, bukan kita kecilkan, kita kompreskan untuk tayangan di YouTube.
Dan bila mana kita rancang tahun lepas lagi untuk nak shoot, tapi masa ke masa kita ada masa yang sibuk, ada PKP, ada sebagainya, dan kita memilih untuk waktu-waktu kata yang terbaru ini untuk kita adakan penggambaran. Maka di situ kita nampak bukanlah kata rentetan, tidak, dia tak ada kena-mengena pun dengan cerita yang sebelum ini iaitu RAM 8. Tak ada. Dia adalah mengambil kisah watak-watak yang terdapat di dalam cerita RAM 8 tu. Kan, yang kita kembangkan lagi. Biasalah view penonton bila tengok cerita RAM 8, itulah dunia perjalanan hari yang dia tengok. Tapi ada kalanya bila mana spark ataupun watak-watak lain komen dan sebagainya off daripada cerita itu, dia ada story di mereka sendiri. Inilah dia story-story yang di sebalik yang lainnya. Di sebaliknya tu. Di sebaliknya. Dan ia akan berlarutan sehinggalah berepisod-episod. Ya, betul. Okey, kita kalau tengok macam contoh watak komen yang selalu bersama dengan Spark. Ada sampai sekarang dia macam sifat setikawan ada. Dan Spark juga dulu bakar motor tapi sekarang dia redah kedai orang. Oh, tu dah bagi hint sikit supaya orang kena tengok tu. Di YouTube Zul Huzaimi tengok Pipe On episod pertama. Ini lain, orang kata lain pada lain, selalunya filem akan satu tapi ini kita nak bagi orang macam menunggu-nunggu. Kita bagi sikit dulu. Satu, episod 2 jadi anda kena tengok dengan kerjasama collaboration with Aris Burger, sangat-sangat terbaik juga. So setakat ini Abang Zul rasa dari segi penonton yang memang meminati sukan permotoran ni begitu besar. Orang kata tak adalah macam wah dah tak logik dengan cerita motor. Memang ada sebenarnya peminat motor. Macam mana? Komen sikit. Okey, bercakap tentang minat anak-anak muda lah anak-anak muda yang berumur belasan hingga ke mungkin 45-50 tahun. Saya rasa benda ni tak akan habis. Dari dulu lagi, zaman saya kecil lagi, abang-abang dah pakcik-pakcik dah minat motor. Bila saya remaja, masih lagi dia minat motor. Dan saya minat motor pula. Bila saya dah masuk alam remaja ni, dah buat filem tentang motor pun, masih ada generasi baru yang minat motor. Dan benda ini tidak akan putus. Pada saya, tidak akan putus. Dan diharapnya peminat-peminat kata permotoran ini, dia bukanlah satu benda yang kami nak tayangkan membenarkan anda semua yang menonton untuk melakukan aksi-aksi yang sebegitu, sebab ia dilakukan oleh profesional kan. Cuma perkara-perkara ialah orang kata dark side of subculture ni. Kita ada subculture motor kita, dia ada dark side mereka sendiri yang kata yang emang mereka kawan-kawan yang buruk jangan dicontohi. Itu cuma nak menceritakan cerita sahaja. Ya. Okey, dari segi naskah-naskah lain juga, contohnya ini naskah terbaru daripada Zul Zaimi sendiri, Pipe On, dan adakah Abang Zul memang sendiri pun memang aktif untuk menulis skrip dan itu sebagai seorang pelakon dalam skop sebagai anak seni dalam bidang production, mereka kena tahulah dari segi pengarahan, kamera. Jadi itu berbeza dengan pelakon-pelakon yang ada untuk berlakon dan untuk mengarah. Jadi adakah core dia pun, skrip pun memang Abang Zul memang apa-apa pun nak lakukan sendiri sebenarnya, tak mengharap kawan lain? Betul. Saya bila mana ada naskah dari orang lain, kita terikat sedikit dengan idea asal. Okey. Namun begitu kita take challenge lah untuk kita nak olah sebagai seorang pengarah. Namun bila menulis sendiri ini lebih orang kata kita nampak bayangan itu dah di atas naskah pun, ketika menulis kita dah nampak bayangan siapa nak berlakon. Hilmi, dia asli. Okey, untuk watak ini saya tak nak dia kelakar, saya nak dia serius. Betul menjadi seriusnya. Betul juga. Okey, saya dapat. Okey, saya nak ini. Jadi ketika kita menulis itu sendiri pun kita dah membayangkan visual-visualnya. Jadi alangkah baiknya kalau kata saya memutuskan untuk menulis sendiri supaya yalah, of course selepas itu ada perbincangan dua hala antara pihak-pihak tertentu kan, pihak atasan, kawan-kawan, pelakon dan sebagainya. Namun idea asal tu biarlah orang kata datang dari sendiri, pengalaman yang saya alami, research yang saya buat, bergaul kata campur dengan budak-budak motor ini, maka terhasillah satu naskah yang jujur daripada tak main motor. Tak main motor tapi dia nak buat cerita motor. Tak boleh. Tak boleh. Yes. Tak boleh macam tu. Nanti dia tak dapat orang kata zat-zat tu kan. Betul lah. Dia nak kena absorb dalam diri lah. Itu pentingnya sebagai seorang pelakon, kena research. Saya pun research sebelum saya pergi turun syuting. Saya tengok dulu cerita Rempit tu apa sebenarnya. Macam mana perwatakan ni kena bawa. Macam mana. Madi macam saya tengok, oh ini karakter beza. So saya create karakter baru yang dia sangat-sangat yang tak ada kaki gaduh tapi kaki tenang. Kaki tenang. Abang, relax. Relax. Tapi dia ke belakang. Nampak abang-abang betul tu.
nampak abang. Dia tak. Nampak brother-brother lah. Brother kan. Jangan gaduh. Okay. Tapi dia nak ni, orang dia ada. Macam tu kan. Itu kata sebagai seorang pelakon memang kena research tu penting, dan saya pun sendiri banyak kalau bersama dengan Zuzaimi akan saya tanya sebanyak mungkin ni bagaimana untuk kita bina ilmu juga kan. Itu yang saya percaya penting. tu. Sebab apa Helmi? Sebab dulu Helmi pernah berlakon di bawah arahan saya kan, iaitu saya 4 tahun 5 tahun selepas kan. Ya. Betul Betul. Dan saya nampak watak itu berbeza tau dengan yang sekarang ini Helmi bawa tau. Ya. Dan saya nampak macam wow, rupa-rupanya ada lagi perkara-perkara yang Helmi belum keluarkan lagi. Dan saya percaya di satu hari nanti ada lagi. Uish, saya rasa macam megah. Saya keluar dululah. Aku nak keluar. Apa seorang-seorang je live kat sini kan. Ya, betul. Itulah kata sangat sebenarnya berbalik pada topik kita. Sebenarnya kalau nak digambarkan sebagai 1 juta followers ke, jadi kalau minat lakonan ni kurang kan sebagai nak tampilan. Jadi banyak aktor-aktor saya lihat kan, daripada nama-nama besar sekalipun, Faizal Hussein sampai sekarang susah nak nampak dia jadi watak ayah-ayah sebab dia masih relevan sebagai hero. Dengan kurus dia, dengan masih lagi nampak muda. Jadi dia explore berbagai-bagai cerita. Macam tu Zuzaimi juga, saya nampak macam umur 23 zaman-zaman dulu lagi. Zaman-zaman Rupin. Jadi banyak watak yang boleh dilakukan jugalah, dan terbukti dalam program kan. Program yang Abang Zul menang tu, program apa tu? All Star Buka Panggung. All Star Buka Panggung. Yes. Jadi itu mengalahkan pelakon-pelakon hebat lain. Jadi itu yang kita tengok di sudut-sudut lain. Berbeza pula itu nampak sudut komedi pula. Saya sudut komedi dah cerita lain, tapi ini sudut serius. Jadi explore banyak benda. Itu yang kita nak meningkatkan kualiti persembahan orang kata pelakonan di Malaysia tu penting. Sebagai orang kata production yang mendengar pun, itulah orang kata mungkin boleh reschedule boleh apa yang perlu kan dalam naskah-naskah terbaru dengan idea-idea sangat baiklah. Thank you so much bersama dengan kita ini di Apa Cerita Show, dan mungkin kata-kata terakhir kepada peminat Zuzaimi juga boleh follow di IG, di mungkin TikTok, di YouTube sendiri pun untuk saksikan filem Pai Pau ni, dan boleh subscribe sini. Silakan. Betul. Dan kepada anda semua yang belum lagi follow saya di Instagram, boleh follow saya Zulhuzaimi_M, dan saya punya Facebook pun Zulhuzaimi, saya punya page Indah by Zulhuzaimi, saya punya TikTok saya Spark Zulhuzaimi. Okey, follow saja sebab kerana banyak orang kata perkara-perkara, benda-benda yang kita nak hidangkan kepada anda semua, dan saya berharap anda semua jagalah kesihatan supaya kita sama-sama sihat, doakan yang baik-baik, insya-Allah. Selain Zuzaimi, anda tahu memang kaki mak motor dia adalah kaki pancing, nampak belakang tu. Berjiwa romantik juga. Jangan tak tahu mak motor berjiwa romantik. Pancing bukan pancing perempuan, pancing ikan, kena tahu tu. Penonton kena tahu. Okey, baik, terima kasih Zuzaimi bersama kita dalam Apa Cerita Show, dan kita insya-Allah kita jumpa lagi. Terima kasih kerana bersama kami untuk Bernama TV kali ini. Dengan episod ini kita dah cerita tentang bagaimana hala tuju industri lakonan dan juga perfilman negara kita. Terima kasih Abang Zuzaimi. Terima kasih. Bye. Pusat Kehidupan Berdikari atau Independent Living Centre ILC menyediakan perkhidmatan sokongan untuk membantu OKU agar dapat hidup berdikari di dalam masyarakat. ILC membantu OKU menerusi perkhidmatan pembantu peribadi seperti membantu OKU mengurus diri, membawa OKU ke hospital atau pasaraya. Jom kita. Jom. Perkhidmatan kaunseling rakan pembimbing oleh OKU kepada OKU seperti memberikan suntikan motivasi, memupuk keyakinan diri dan perkongsian masalah. Tidak lupa juga program Hidup Berdikari yang bertujuan untuk memberi semangat kepada OKU dan keluarga OKU untuk berdikari dan menyesuaikan diri di dalam masyarakat. OKU yang ingin mendapatkan perkhidmatan ILC boleh menghubungi ILC berkenaan. Sila layari laman web www.jkm.gov.my. Warga OKU atau orang kurang upaya mempunyai hak untuk dipastikan keperluan mereka di dalam menjalani kehidupan seharian seperti mana warga lain di negara ini dijamin selesa, mudah dan selamat.
terdapat beberapa kategori OKU yang berlainan keperluan mereka. Antaranya OKU fizikal, penglihatan, pendengaran dan pertuturan. Persekitaran yang kondusif dan dibina dengan selamat, terutamanya untuk warga OKU dapat bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain atau untuk menjalankan pekerjaan seharian mereka atau untuk bercuti dan bersantai ketika ingin menenangkan fikiran, perlu selamat mereka gunakan secara sendiri tanpa dibantu pihak yang ketiga. Itu yang lebih baik. Ramai juga dalam kalangan warga OKU yang semakin terpanggil kini untuk hidup secara berdikari. Mereka tidak perlu bergantung kepada pertolongan orang lain semata-mata pada setiap masa. Apa kata kawan-kawan kita yang memerlukan lebih banyak prasarana dan kemudahan awam yang mesra OKU atau selamat untuk mereka gunakan, baik di jalan raya maupun di dalam bangunan? Masalah kelainan upaya ni yang saya hadapi, kebiasaannya masalah parking lah. Sebab parking ni macam biasalah, sebab orang kurang pendidikan sebenarnya. Jadi diorang tak alert tentang OKU ni. Ya, masalah lain, masalah perjalanan, masalah rem, bangunan, tu berkaitan dengan PBT lah. Penguatkuasaan bangunan tu dia agak lemah sebenarnya. Cuma di Negeri Sembilan ni yang terbaik, yang setakat ni kita tengok di Kuala Pilah. Kebanyakan dia semua akses OKU dia cantik. Peluang pekerjaan memang bermasalah. Sebab kita kekurangan peluang pekerjaan lah. Jadi ramai OKU tak boleh nak bekerja sebab bila majikan tengok OKU, jadi dia akan OKU kan macam leceh sikit lah nak bekerja kan. Banyak ragam, banyak hal. Ya, jadi kena pula ada yang jenis ada luka. Perlukan masa lah untuk cuti. Jadi mengganggu tugas-tugas dia dan majikan tak nak ambil. Itulah. Okey, saya mula accident tahun 2011. Masa tu saya berniaga sendirilah. Malam tu, lepas tu balik accident. Tulang belakang saya terhentak dekat bucu longkang. Saya tercampak keluar daripada kereta lah. Saya macam ni lah. Tak boleh duduk saja je. Jadi OKU ni banyaklah saya belajar. Saya tengok daripada satu sudut lain, kebaikan dia tu banyaklah sebenarnya jadi OKU ni. Walaupun ada kekurangan, tapi di situlah kita boleh membentuk diri sendiri. Kalau dari segi untuk berjalan kaki, kurang membantu, kurang mesra dengan OKU. Sebab mungkin tempat ni mungkin jauh daripada bandar, pedalaman kan, kampung pedalaman. Ada masalah prasarana untuk itu. Sebab kalau dibuat pun mungkin tak ramai orang kat sini kan. So untuk OKU pun tak ramai. Lagi-lagi orang cacat penglihatan. Banyak di antara kita banyak berhijrah lah ke kawasan bandar. Kadang di Kuala Lumpur ke ataupun di Pening pun ada, di Johor pun ada. Sebab kat situ persaranan dia kuat lah. Kalau dekat sini, saya memang tak nak lintas jalan. Sebab satu, tak ada kemudahan untuk bunyi lah. Lampu isyarat tak ada bunyi gitu. Kita harapkan satu je, macam kemudahan awam tu. Kalau boleh distandardkan lah. So kemudahan kat situ tak bahayakan orang. Contohnya di kawasan stesen bas. Kawasan bas ni berbahaya. Kawasan tempat tu tinggi dengan lantai dan juga bas. Dan tak semua orang membantu. Kadang-kadang kita kena jalan sendiri sampai orang bantu. Kita bukannya harapkan bantuan 100%, tapi sedikit bantuan untuk kemudahan lah. Memang Tuhan ditakdirkan saya untuk ada bakat dalam bermain muzik. Saya main muzik ni bukannya belajar lah dari mana-mana kelas. Ada lagu kita ikut
Mana-mana yang ada kita ikut je lagu. Oh gini style dia, oh macam ni irama dia, groove dia macam ni. Kita ikut dia. Kita dapat skill baru. Macam tu. Kalau mana-mana company nak terima orang yang nak upaya ni, mereka ada masalah dengan kelembapan untuk bekerja. Berlainan dengan orang yang biasa, dia cepat buat kerja kan. Perumahan ni kita tak tahu, kita main sewa je mana-mana rumah, kita tak tahu kadang-kadang pernah terjadi rumah kat situ tempat tu kawasan dia rate dia contoh 900 tapi dia ambil 1,500. Macam tu banyak berlaku. Carikan satu rumah yang rate tetap, itu lagi baguslah. Ada kalanya kemudahan yang telah disediakan untuk warga OKU disalahguna oleh pihak-pihak yang tidak sepatutnya menggunakan kemudahan itu. Ini secara langsung akan menghalang warga OKU daripada kebolehan untuk bergerak dengan selesa dan mudah ketika menjalankan tugasan harian, terutamanya untuk menyara kehidupan masing-masing. Ada juga keadaan yang membahayakan warga OKU terhasil akibat daripada penggunaan prasarana awam yang telah dibina tanpa mengikut spesifikasi yang sesuai dan selamat. Peringkat awal Putrajaya dibina ini sememangnya telah mengambil kira kehendak persekitaran alam bina yang mesra OKU. Kehendak tersebut terpakai mengikut perundangan pada waktu itu. Pada tahun 2000 ditambah baik mengikut kehendak Jawayan Malaysia untuk perancangan pada masa akan datang. Kita akan menambah baik bangunan-bangunan sedia ada di Putrajaya. Kita memang mengadakan sesi SS audit telah dilaksanakan di mana bangunan-bangunan lama yang bukan kata tidak mematuhi kehendak Reka Bentuk Jagat tetapi ikut peruntukan yang terdahulu. Kita bekerjasama dengan pihak Lembaga Arkitek Malaysia, pihak Uniti Islam Antarabangsa dan juga Jabatan Kebajikan Masyarakat sebagai penaunglah. Memangnya ada kekangan di pihak kuasa tempatan yang berada di luar bandar dan juga di luar bandar sendiri untuk menguasakan kehendak mesra OKU ini. Dia boleh dicapai dalam bentuk penghayatan, terutama di kalangan penjawat awam itu sendiri. Pembangunan untuk memenuhi kehendak Reka Bentuk Jagat ini dilaksanakan sendiri oleh pihak pemilik melalui pemaju mereka dan dia boleh disemak oleh pegawai kerajaan yang berada di luar bandar supaya memenuhi kehendak semasa kini. Berdasarkan pengalaman saya melihat pematuhan perluan kebentuk jagaan peluang terhadap OKU ni, ada sebahagian tu dia dah cuba untuk mencapai ke arah itu, tapi kita tahu bahawa di luar bandar tidak mempunyai akses kepada maklumat-maklumat yang terkini. Kemudahan-kemudahan yang sedia ada tersebut kadang disalahgunakan. Contohnya toilet OKU seringkali dikunci, dia dijadikan store. Seharusnya setiap pembangunan yang dibina dikawal lah oleh pihak kontraktor dan juga terutama arkitek perunding sendiri sebelum mengeluarkan CCC yang dibina mematuhi pelan yang direka bentuk. Pihak berkuasa tempatan juga mempunyai kuasa untuk melihat perkara tersebut.
Harapan bagi kehendak reka bentuk sejagat ini adalah reka bentuk produk, persekitaran, program dan juga perkhidmatan yang disediakan boleh dimanfaatkan oleh semua lapisan masyarakat, terutama keluarga Malaysia. Di hotel sendiri kita ada menyediakan 2 bilik khas untuk OKU. Bilik OKU ni ada fasilitis kegunaan untuk OKU lah, seperti ruang pintunya yang boleh memuatkan kerusi roda, dan juga di pintunya pun juga ada untuk peephole yang rendah, so that orang yang di atas kerusi roda boleh melihat siapa yang di luar bilik. Dan kemudahan yang paling penting dalam bilik adalah kemudahan toilet lah. Di OKU ni kita memerlukan renovation yang ketara lah. Okey, kedudukan bilik kita juga berdekatan dengan emergency exit lah. Basically untuk star rating, so hotel perlu mengadakan bilik untuk OKU lah. So far feedback okey. Tetamu buta selalunya dia datang dengan penolong lah. Dia jarang datang bersendirian. So kita tak ada masalah. Bukan saja kerana bilik, in fact the whole area kita punya facilities yang lain, ramp dekat porch, dengan also facilities kita yang adakan di tempat awam, toilet OKU juga yang berdekatan dengan kita punya restoran. Kita punya koridor dilabel dengan kemas dan teliti. Kita di sini kita even letak dekat skirting, dekat tepi-tepi dinding, menunjukkan di mana emergency exit lah. Ya, semua Roy Chulan mempunyai bilik untuk OKU lah. Semua orang mahukan kehidupan yang selesa dan selamat. Persekitaran yang sesuai untuk memudahkan warga OKU menjalani aktiviti dan keperluan seharian mereka perlu terus dilaksanakan dengan sebaik yang mungkin. Bahagian kedua di siaran yang akan datang akan membawakan kisah OKU, reka bentuk dan alam sekitar yang seterusnya. Orang kurang upaya adalah mereka yang mempunyai kekurangan jangka panjang. Terdapat 7 kategori OKU, iaitu fizikal, penglihatan, pendengaran, pertuturan, mental, pembelajaran dan pelbagai. Permohonan pendaftaran OKU boleh dibuat secara fizikal atau dalam talian. Mudah je kan? Terdapat 32 kemudahan dan keistimewaan sebagai OKU berdaftar dari pelbagai agensi. Antaranya, pengecualian bayaran pasport, pelepasan cukai pendapatan, keutamaan semasa pemberian vaksin COVID-19, kaunter khas OKU dan sebagainya. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang oku.jkm.gov.my.
Assalamualaikum dan salam hormat. Buletin bernama bersama saya Syara Bahadia. Seramai 252,730 pengembara direkodkan masuk dan keluar Malaysia sejak pembukaan pintu sempadan negara pada 1 April hingga Isnin lalu. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Seri Khairul Zaimi Daud berkata, jumlah itu direkodkan melalui pintu masuk utama negara iaitu di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, KLIA 2, Bangunan Sultan Iskandar BSI dan Kompleks Sultan Abu Bakar KSAB di Johor. Jumlah kemasukan dan keluar pelawat juga direkodkan di pintu masuk Padang Besar Perlis, Bukit Kayu Hitam Kedah, Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu Sabah, Lapangan Terbang Antarabangsa Kuching dan pintu masuk Sungai Tujuh Sarawak. Daripada jumlah itu, 126,352 adalah ketibaan dan 28,301 berlepas, membabitkan warga negara Malaysia, manakala 55,121 ketibaan dan 42,916 berlepas, membabitkan pengembara warga asing. Pelawat tertinggi direkodkan dari 5 negara iaitu Singapura seramai 65,165, Thailand 7,841, Indonesia 5,173, India 2,477 dan United Kingdom 1,485. Dalam pada itu, Khairul Zaimi turut menjelaskan bahawa pengeluaran pasport antarabangsa Malaysia juga mencatatkan peningkatan mendadak yang mana bagi tempoh 1 hingga 4 April 2022 sebanyak 12,923 naskah pasport dikeluarkan di semua pejabat imigresen seluruh negara. Jumlah pasport dikeluarkan dijangka terus meningkat berikutan orang awam memanfaatkan pembukaan sempadan bagi tujuan melancong ke luar negara dan mengerjakan umrah. Katanya dalam tempoh 1 April hingga Isnin lalu, pergerakan keluar masuk warga asing mencatatkan peningkatan 76.4%, manakala pengeluaran pasport meningkat 38.2% berbanding tempoh sama pada Mac 2022. 44,376 kanak-kanak berumur antara 5 dan 11 tahun telah melengkapkan 2 dos suntikan vaksin COVID-19 menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PKIDS setakat semalam. Berdasarkan data menerusi laman web COVID Now, 1,353,370 atau 38.1% daripada populasi kanak-kanak dari kumpulan umur sama telah menerima sekurang-kurangnya 1 dos vaksin. Bagi remaja berusia antara 12 hingga 17 tahun pula, seramai 2,855,208 individu atau 91.8% telah lengkap divaksinasi dan 2,953,452 individu bersamaan 95% menerima sekurang-kurangnya 1 dos vaksin. Sementara itu, bagi populasi dewasa, 15,888,368 individu atau 67.5% menerima dos penggalak, 22,955,102 individu atau 97.6% lengkap vaksinasi dan 23,232,340 atau 98.8% menerima sekurang-kurangnya 1 dos vaksin. Dalam pada itu, menurut portal GitHub Kementerian Kesihatan, 32 kematian akibat COVID-19 dilaporkan di negara ini semalam, dengan Johor dan Selangor masing-masing merekodkan jumlah tertinggi iaitu 7 kematian. Ia diikuti Perak dengan 5 kes, Terengganu 4, selain Kedah dan Melaka masing-masing merekodkan 3 kes. Negeri Sembilan, Kuala Lumpur dan Perlis pula masing-masing mencatatkan 1 kes kematian akibat COVID-19. Kaedah penerangan kreatif dan berkesan mengenai program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PKIDS dan pengambilan dos suntikan vaksin penggalak masih perlu diteruskan termasuk melibatkan lebih ramai lapisan pemimpin masyarakat tempatan. Ia susulan kesedaran orang ramai yang masih berada pada tahap kurang memuaskan di sesetengah negeri.
oleh kerajaan kita sendiri. Menurut Ketua Jabatan Sains Kemasyarakatan dan Pembangunan Fakulti Ekologi Manusia, Universiti Putra Malaysia, Dr. Muhammad Roslan Rosnon, semangat memerangi COVID-19 ketika fasa peralihan ke endemik perlu disegarkan semula seperti ketika permulaan pandemik 2 tahun lalu. Untuk itu, semangat sama diperlukan semua pihak bagi memastikan liputan vaksinasi dos penggalak selain pick kits yang lebih baik. Ia bukan lagi kita serahkan bulat-bulat kepada kerajaan ataupun badan berkuasa untuk melaksanakan perkara ini, tetapi ia perlu timbul secara orang kata semula jadi, kan, organik, secara organik di dalam komuniti itu, supaya mereka ada rasa ini tanggungjawab bersama. Yang slogan-slogan yang kita gunakan pada awal-awal tentang COVID-19 itu hari ini agak kurang, kan, kedengaran. Saya nampak dia agak kurang untuk kedengaran mengenai tentang kita perlu bantras bersama, kebersamaan di dalam memerangi COVID-19. Dia dah semakin kurang. Beliau berkata demikian dalam rancangan Ruang Bicara terbitan Bernama TV pada Rabu. Perakuan dan penandaan MS SIRIM bagi pelitup muka bukan perubatan yang akan dikuatkuasakan mulai 4 Julai depan diharap tidak akan menyebabkan kenaikan harga produk itu di pasaran. Pakar Kesihatan Awam, Epidemiologi dan Biostatik Universiti Putra Malaysia, Profesor Madya Dr. Malina Osman berkata, ini kerana sesuatu produk yang perlu mendapat verifikasi atau disahkan oleh agensi tertentu ada kalanya harga akan menjadi lebih mahal. Keputusan kerajaan menerusi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HCP ini memang baik bagi memastikan keselamatan individu dari dijangkiti COVID-19 selain mengelakkan lambakan pelitup muka yang tidak berkualiti di pasaran. Pewartaan ini adalah wajar dan sepatutnya dilaksanakan lebih awal dan berharap penguatkuasaannya perlu menjurus kepada pengurusan kawalan wabak dan bukannya memberi beban kepada peniaga atau pengguna. Mengulas lanjut, Profesor Madya Malina berkata sekiranya berlaku peningkatan harga, ia sudah pasti memberi kesan kepada pengguna kerana pelitup muka kini merupakan keperluan asas yang digunakan secara harian. Sementara bagi peniaga, mereka mungkin akan mengalami kerugian sekiranya stok pelitup muka sedia ada tidak dapat dihabiskan sehingga tempoh penguatkuasaan 4 Julai depan. Beliau mengulas ketetapan KPDN-HCP pada Selasa bahawa semua pengilang dan pengimport pelitup muka bukan perubatan perlu membuat permohonan perakuan serta penandaan MS SIRIM daripada SIRIM QAS International Sdn Bhd berkuat kuasa 4 Julai depan. Walaupun rentas negeri dah dibenarkan, SOP kenalah jaga. Pakai pelitup muka. Dah buat ujian kendiri ke sebelum mulakan perjalanan? Gila bang. Abang! Tak peduli! Aku tak peduli! Ribu naskah buku Mari Kenali Sawit akan diedarkan di sekolah rendah dan menengah kerajaan serta swasta terpilih seluruh negara sebagai usaha kerajaan memberi pendedahan berhubung kelapa sawit kepada murid serta pelajar. Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin berkata penerbitan buku tersebut adalah mengenai fakta kelapa sawit yang betul, kepentingan serta sumbangan industri komoditi itu kepada pembangunan sosioekonomi dan pendapatan negara.
Datuk Zuraida berkata pengedaran buku itu dibuat secara berperingkat dan diberi percuma kepada 100 sekolah menengah kebangsaan dan swasta terpilih di semenanjung Malaysia sebelum beralih ke fasa kedua melibatkan sekolah di Sabah dan Sarawak. Dan 100 sekolah yang kita akan turun padang sendiri untuk memberikan taklimat, memberikan sikit ringkasan briefing kepada guru-guru sekolah untuk mereka sampaikan kepada murid-murid sekolah masing-masing. Jadi ini fasa pertama. Jadi kita harap kita boleh buat fasa kedua di masa akan datang. Jadi sekolah-sekolah yang kita pilih memang ada sekolah yang di luar bandar di ladang-ladang sawit, tapi yang itu pendekatannya berbeza. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemerintah selepas menyempurnakan Majlis Pelancaran Perdana Jelajah Mari Kenali Sawit di Kelang Selangor pada Rabu. Katanya program ini akan mempunyai beberapa komponen dan pengisian antaranya penganjuran ceramah, bengkel dan taklimat mengenai maklumat tepat berkaitan khasiat serta kebaikan kelapa sawit Malaysia. Selain itu, program pertandingan pidato untuk pelajar sekolah turut diadakan untuk melahirkan duta kecil bagi mempromosikan minyak kelapa sawit ke luar Malaysia. Terdahulu ketika melancarkan majlis tersebut, Zuraida turut menyumbangkan bantuan kewangan berjumlah RM500,000 kepada Wakil Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang ditaja Syarikat Perladangan dan Industri Sawit Malaysia. Dawaan bekalan telur ayam di negeri Pulau Pinang semakin berkurangan sejak minggu lepas tidak benar. Sebaliknya, ia mencukupi. Berdasarkan pemantauan, bekalan telur ayam mencukupi sepanjang bulan Ramadan ini, terutama untuk menampung permintaan tinggi daripada peniaga dan pengusaha kuih raya. Menurut Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Pulau Pinang, pihaknya tidak menerima sebarang aduan berkenaan kekurangan bekalan telur ayam dan ayam. Kawal apa yang sepatutnya bahan-bahan mentah sebenarnya telah dikawal oleh pihak kerajaan lah. Contoh telur, ayam, mana harga kita telah kawal, jadi tidak ada sebab untuk peniaga menaikkan harga. Muhammad Rizwan mengulas laporan akhbar menyebut pemborong telur ayam di Pulau Pinang mula resah memikirkan tentang sumber bekalan itu dikatakan semakin berkurangan sejak minggu lepas sehingga tidak dapat memenuhi permintaan separuh daripada pelanggan tetapnya. Terdahulu, Muhammad Rizwan menyertai ops pantau di Bazar Ramadan Masjid Perdas malam. Beliau juga berkata pihaknya tidak menerima sebarang aduan berhubung kenaikan harga ayam yang ditetapkan RM8.90 sekilogram seperti berlaku di beberapa negeri lain ketika bulan Ramadan ini berikutan permintaan tinggi daripada pengguna. Faktor kekurangan tenaga kerja serta pelaksanaan sistem layan diri di stesen minyak mengakibatkan pemantauan terhadap pembelian minyak petrol bersubsidi RON 95 oleh kenderaan milik warga asing sukar dilakukan. Selain tiada sebarang tindakan dikenakan kepada warga asing yang melakukan kesalahan tersebut menyebabkan rata-rata mereka semakin berani mengambil kesempatan mengisi minyak bersubsidi itu. Menurut Presiden Persatuan Pengusaha Stesen Minyak Malaysia PDAM, Datuk Khairul Anwar Abdul Aziz, amat sukar untuk pihaknya memantau secara keseluruhan dengan tenaga kerja yang terhad di samping penggunaan sistem layan diri yang menggunakan pembayaran tanpa tunai. Dan kami pula di bawah sistem akta layan diri. So bila akta layan diri ini sebenarnya orang kami di luar untuk memantau tertakut ada apa-apa kejadian kebakaran ke apa untuk kita tolong. Jadi katakanlah ada 12 pam. Tapi kami ada 1 atau 2 orang saja di luar. Kadang-kadang perlu bersihkan lantai, kadang-kadang pelanggan minta untuk lap tingkap. Jadi kekangan kami adalah orang tak cukup untuk memantau sentiasa terlebih. Beliau turut menegaskan tindakan tegas perlu diambil bagi mereka yang melakukan kesalahan sama ada dari pengusaha stesen minyak itu sendiri atau warga asing. Orang yang membuat kesalahan tu akan didenda. Kalau dia orang didenda, mungkin dia orang dihalang masuk ke Malaysia ke apa ke untuk beberapa bulan. Saya percaya
perkara ini akan amat berkurang berlaku sebab orang takut. Sekarang ni dia orang tak didenda dan yang didenda adalah kami. Beliau turut mencadangkan pelaksanaan aplikasi atau laman web perlu dilaksanakan segera bagi memudahkan orang ramai membuat laporan berkaitan isu berkenaan. Malah beliau turut menyarankan untuk menyekat secara langsung terhadap warga asing yang melakukan pembayaran tanpa tunai menggunakan kad debit atau kredit dengan tiada pilihan untuk pembelian minyak RON 95 itu. Beliau turut meminta kerjasama orang ramai menghubungi secara terus kepada juruang stesen minyak agar dapat segera menghentikan penjualan tersebut secara serta-merta. Jumlah kes jangkitan COVID-19 yang dilaporkan di seluruh dunia menurun untuk minggu kedua berturut-turut, manakala kes kematian juga menurun minggu lalu. Menurut laporan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dalam laporan pandemik minggu terbarunya, 9 juta kes dilaporkan, penurunan 16% dan lebih 26,000 kematian baharu akibat COVID-19 dicatatkan. Agensi Kesihatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB itu berkata, penurunan kes jangkitan COVID-19 itu dilaporkan menurun di seluruh dunia. Namun, jumlah itu tidak dapat dipastikan kerana banyak negara telah menghentikan ujian saringan COVID-19 sekaligus bermakna banyak kes mungkin tidak dapat dikesan. WHO berkata ia juga menjejaki varian Omicron yang juga gabungan semula dua versi, BA.1 dan BA.2 yang kali pertama dikesan di Britain pada Januari lalu. Selain menjangkakan virus Omicron berkenaan adalah 10% lebih mudah merebak daripada mutasi sebelumnya, tetapi memerlukan lebih banyak kajian dan bukti lanjutan. Agensi itu terus memberi amaran kepada setiap negara supaya tidak menggugurkan protokol mengawal pandemik COVID-19 dengan segera dan meramalkan varian mutasi COVID-19 boleh merebak dengan mudah jika sistem pengawasan dan ujian saringan kurang diberi perhatian. Seramai 632,382 warga Ukraine memasuki Romania sejak konflik melanda. Menurut Inspektorat Polis Sempadan IGPF, seramai 7,524 warga Ukraine melarikan diri ke Romania, meningkat sebanyak 4.6% berbanding hari sebelumnya. Kira-kira 4,305 daripadanya masuk melalui sempadan Ukraine, manakala 1,553 pelarian lagi masuk menerusi sempadan Moldova. Lebih 4.24 juta rakyat Ukraine telah melarikan diri ke negara lain, manakala lebih 7.1 juta lagi hilang tempat tinggal. Menurut anggaran Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, sekurang-kurangnya 1,480 orang awam terbunuh, termasuk 167 kanak-kanak dan 2,155 cedera di Ukraine sejak Rusia melancarkan operasi ketenteraannya pada 24 Februari. Selain itu, sebanyak 927 kemudahan pendidikan rosak dengan 83 daripadanya musnah sama sekali. Konflik Rusia-Ukraine mencetuskan kemarahan antarabangsa dengan Kesatuan Eropah, Amerika Syarikat dan United Kingdom mengenakan sekatan kewangan ke atas Moskow. Pusat Kehidupan Berdikari atau Independent Living Centre ILC menyediakan perkhidmatan sokongan untuk membantu OKU agar dapat hidup berdikari di dalam masyarakat. ILC membantu OKU menerusi perkhidmatan pembantu peribadi seperti membantu OKU mengurus diri, membawa OKU ke hospital atau pasaraya. Jom kita. Jom. Perkhidmatan kaunseling rakan pembimbing oleh OKU kepada OKU seperti memberikan suntikan motivasi, memupuk keyakinan diri dan perkongsian masalah. Tidak lupa juga program hidup berdikari yang bertujuan untuk memberi semangat kepada OKU dan keluarga OKU untuk berdikari dan menyesuaikan diri di dalam masyarakat. OKU yang ingin mendapatkan perkhidmatan ILC boleh menghubungi ILC berkenaan. Sila layari laman web www.jkm.gov.my.
Johor kembali menjadi destinasi pilihan sektor pelancongan kesihatan apabila mula menerima pesakit dari luar negara untuk mendapatkan rawatan di hospital-hospital di negeri itu selepas tempatan antarabangsa negara dibuka. Tidak terkecuali Hospital Pakar KPJ Johor yang mula menerima pesakit dari Indonesia sebaik sepadan negara dibuka semula pada 1 April lepas. Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Azhar Abdullah berkata, fasiliti dan perkhidmatan yang komprehensif merupakan antara faktor warga Indonesia memilih menerima rawatan di hospital swasta itu. Beliau berkata pihaknya menerima sehingga 10 pesakit daripada Indonesia setiap hari, khususnya dari Batam dan Tanjung Pinang, sama ada untuk mendapatkan rawatan susulan selepas tertangguh berikutan pandemik COVID-19 dan pesakit baharu. Tambah beliau, perkhidmatan penghantaran pergi dan balik yang disediakan pihaknya sama ada ke hospital, hotel maupun destinasi lain yang ingin dituju pesakit menjadi antara faktor hospital itu menjadi pilihan khususnya warga Indonesia. Perkhidmatan pick up daripada ferry terminal dan juga kita juga ada kerjasama dengan hotel-hotel di sekitar Johor untuk kita bagi layanan dan bagi arrangement with hotels and also with business outlet dekat Johor supaya selepas kunjungan mereka ke hospital, mereka juga boleh pergi ke kedai-kedai beli belah sambil mendapat rawatan tersebut. Seorang pesakit dari Indonesia yang mengalami masalah bengkak di bahagian dada berkata dia memilih untuk mendapatkan rawatan di hospital berkenaan kerana perkhidmatan dan layanan baik yang diberikan. Wanita itu yang ditemani suami Gunawan 34 tahun berkata dia membuat temujanji dengan pihak hospital sebaik mengetahui sempadan Malaysia dibuka. Penolong editor meja berita Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama Nur Ashikin Abdul Aziz telah menerima anugerah daripada Khazanah Nasional Berhad Khazanah bagi Khazanah Wolfson Press Fellowship 2022. Dengan anugerah itu, Nur Ashikin, 36 tahun, akan mengikuti latihan 10 minggu fellowship di Wolfson College, Cambridge University, United Kingdom dari 16 April hingga 26 Jun. Selain Nur Ashikin, peserta lain terdiri daripada wartawan The Star Jet Chan, Ketua Komunikasi Malaysia Airlines Karnisa Zun Nurin dan Naib Presiden Khazanah Komunikasi Korporat Syamira Abdullah. Anak kelahiran Kuala Lumpur itu ketika ditemui selepas menerima anugerah berkenaan daripada Pengarah Urusan Khazanah, Dato' Amirul Faisal Wan Zahir berkata, beliau berharap akan dapat berkongsi ilmu yang diperoleh di samping dapat menyumbang lebih banyak lagi kepada Bernama menerusi penulisannya. Kemunculan artis baru tanah air boleh diibaratkan seperti cendawan tumbuh selepas hujan. Setiap hari pasti ada artis baru dilahirkan sehinggakan mereka yang benar-benar berkualiti dan mempunyai keunikan tersendiri sahaja yang akan kekal lama dalam industri. Itu hasrat sebuah syarikat label pengurusan artis yang ingin melahirkan bakat-bakat baharu berkepribadian baik dan boleh dijadikan idola kepada keluarga Malaysia. Ketua Pegawai Eksekutif Armani Entertainment Group AEG, Datuk KK Chua berkata, syarikatnya berhasrat untuk mengetengahkan artis baharu di bawah naungan AEG yang mempunyai karakter tersendiri dan keunikan supaya diminati rakyat Malaysia. Okey, tahun ni target kita ialah keluarkan 30 single untuk artis kita yang kita sudah sign. So, kita harap kita boleh mencapai matlamat ni lah. Dan kelainan kita dari segi lagu adalah kita, misalnya kata kita baru launch itu Caca Cinta. So we bring back the Caca punya vibe. So it's a new genre yang kita keluarkan kepada pasaran. Harap kita boleh bagikan variety lah kepada pasaran dan juga peminat muzik. Beliau menambah, AEG juga akan meneroka dunia perfilman tanah air dan buat masa ini, beliau masih mengkaji dan meneliti genre filem yang sesuai untuk dijadikan produk loncatan syarikatnya untuk menembusi pasaran filem tanah air. Memang dalam perancangan dah. So dalam perancangan kita ada 3 skrip yang masih didevelopkan.
So yalah, saya rasa hujung tahun ni ke tahun depan lah kami akan dapat penerbitan filem baru lah. Beliau ditemui selepas majlis makan malam bersama media dan berbuka puasa syarikatnya semalam. Pada majlis itu juga, beliau memperkenalkan artis-artis pertama di bawah label AEG, termasuk Hasib Upin, Yunadia, Syauqi Daniel, Emir Bakri dan kumpulan COEX kepada media tempatan. Apa yang saya boleh janjikan, saya akan buat yang terbaik dan saya akan jadikan vokal saya ni lain daripada lain dan tak ada dekat Malaysia. Mungkin ada di Indonesia tapi ada di Malaysia. Macam itulah. Well, the feeling of nervous tu ada, tapi it's more to excited lah sebab saya merupakan yang paling muda dalam Armani Entertainment. Jadi dapat this peluang, saya harap saya dapat jadi this inspiration lah, walaupun kita masih muda, tapi saya harap saya dapat membawa nama Armani Entertainment to be big in this industry, insyaAllah. Comparing to other artists dekat Malaysia, memang everyone ada speciality sendiri, tapi COEX bring a lot of colours into one group pasal kita orang memang datang daripada background lain-lain, cara kita orang perform or vocal kita orang memang lain-lain, tapi we live in harmony. Program realiti pencarian bakat baharu di Audition di bawah AG yang bermula sejak 2021 akan diteruskan tahun ini dengan sasaran untuk membuka 5,000 penyertaan di seluruh negara sebelum mereka ditapis menjadi artis. Baik, sekian buletin bernama. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Masalah pendengaran dalam kalangan kanak-kanak. Adakah anda yakin anak anda boleh mendengar dengan baik? Masalah pendengaran adalah kecacatan yang tidak kelihatan dan kurang disedari sekiranya berlaku dalam kalangan bayi dan kanak-kanak. Ketahui status pendengaran anak anda melalui ujian saringan pendengaran. Ujian saringan pendengaran boleh dilakukan untuk semua peringkat usia seawal kelahiran. Ianya mudah, pantas dan tidak menyakitkan. Pengesanan dan pemulihan awal dapat membantu perkembangan pendengaran, pertuturan dan minda anak anda. Ibu bapa, bantulah anak anda. Jangan berlengah. Peka dengan deria pendengaran anak anda. Kunjungi fasiliti kesihatan berhampiran yang menawarkan pemeriksaan pendengaran. Saya tercari-cari tempat letak kereta. Puas cari tak jumpa-jumpa. Saya tengok jam. Alamak, dah lambat. Barang bini tak beli lagi. Lepas tu, cantik. Ada kosong. Saya keluar, saya kunci pintu. Terus masuk pasar raya. Saya pergi rak cari sarden, santan, buah. Yang lain tak sempat, lalu saya keluar. Buka pintu kereta, pasang tali pinggang keledar, betulkan cermin belakang, baru nak start enjin. Sekali nampak abang. Saya buka pintu, alamak. Macam itulah cerita saya. Saya minta maaf ya. Sekarang awak dengar cerita saya pula. Tadi saya pun dari dalam. Lepas tu saya dapat mesej mak saya tenat. Saya pun nak cepat. Saya tak boleh masuk kereta. Macam mana saya nak masuk? Kereta awak halang pintu saya. Saya minta maaf sekali lagi ya. Kenapa perkara beginilah yang menyebabkan kami OKU tidak berupaya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, bersama dengan saya Ustazah Aisyah Bain. Alhamdulillah. Okey, hari ni saya just nak share dengan tuan-puan. Kita nak kongsi tuan-puan sama-sama apa tips untuk kita dapat khatam Quran bersama-sama dalam bulan Ramadan. Okay, yang pertama, okey, saya harap tuan-puan dapat take note. Yang pertama tuan-puan, pastikan niat kita betul. Betulkan niat kita dululah. Bila cakap pasal niat, kita tanya dulu kenapa kita nak khatam Quran. Adakah sebab nak berlumba-lumba lah dengan kawan-kawan? Tak tahu, rasa nak tunjuk saya hebat? Tak. Tanya balik pada diri, adakah kita just nak baca laju-laju cepat khatam, ataupun kita memang nak betul-betul memahami, baca dengan baik, tahu orang kata tepat berhenti, jaga panjang pendek dengung semua. So kena tanya pada diri kita lah, yang pertama. Yang kedua, okay, kalau saya boleh kongsikan, yang kedua, macam mana nak boleh khatam Quran dengan baik, dengan lancar, kena committed lah. Committed macam mana pula? Maksudnya kena berusaha, kena perform, macam tu. Maksudnya kita betul-betul berusaha sampailah kita dapat membaca Al-Quran dengan baik. Dia jangan, kadang-kadang kita tengok masyarakat kita ni 5 Ramadan yang pertama ataupun 10 lah, ya tu je yang semangat. Lepas tu dia dah macam dah tak committed dah, sebab mungkin dia penat sangat, mungkin ada sebab-sebab yang tertentu, mungkin berkejar-kejar sangat kan. Tapi insya-Allah bila pertama dah betul, kedua committed tadi dengan baik, insya-Allah. Okey. Dan yang ketiga tuan-puan, tips yang saya nak kongsikan adalah disiplin. Kalau kita tengok balik tadi, tips yang kedua adalah committed kan? Kena disiplin lah. Disiplin macam mana? Mungkin kita boleh adakan jadual. Benda tu nampak macam biasa lah. Tapi kalau kita buat follow rapat-rapat, insya-Allah. Saya dah cuba dah dan benda tu berjaya. Bila anda ada jadual, anda buat alam. Dia tak boleh lah sambil-sambil mengaji ni, sambil-sambil nak masak, sambil-sambil nak jaga anak. Bukan tak boleh. Tapi kalau boleh, dalam 24 jam masa kita tu, kena adakan. Yang masa betul-betul ni, spesifik ni waktu kena mengaji. Dia tak boleh sambil-sambil lah. So kalau contoh, ada alam, maksudnya kita set. Okay, 5 ataupun sebelum Zuhur lah. Kita kena duduk untuk mungkin baca 5 ke 6 muka surat macam tu. Ataupun paling susah sangat, kita boleh buat selepas solat. Lepas solat tu ambil dalam 3 ke 4 muka surat untuk kita betul-betul hadam dia, betul-betul fokus lah. Betul-betul kita committed untuk habiskan dengan disiplin, insya-Allah. Tips yang keempat yang saya nak kongsikan adalah persediaan. Ataupun tenang. Persediaan bila kita nak mengaji ni banyak. Tuan-puan kena tanya diri tuan-puan. Ada orang persediaan dia kena bertenang lah, of course. Ada orang dia kena bagi tempat dia bersih. Nak mengaji tu dia kena duduk atas tikar sejadah. Ada orang macam tu, ada orang tak kisah pun. Ada yang betul-betul kena pakai wangi-wangi, kena ambil air semayang dulu. Kalau Ramadan nak minum air, jangan. Itu risau kita tu. Ya, ada mungkin kena sediakan spek mata. Sebab dia tak nampak kan, so kena ada. So apa lagi, mungkin ada orang kena ada petunjuk Quran kan, sambil-sambil baca kena tunjuk. Takut tertukar baris, tersalah baca dan sebagainya. Dan tips yang kelima tuan-puan yang saya boleh kongsikan dengan tuan-puan adalah circle. Circle maksudnya apa? Mungkin orang sekeliling kita tu, siapa kawan-kawan kita. Untuk kita orang kata berkejar-kejar, fastabiqul khairat, berkejar-kejar dalam melakukan kebaikan. Dia berkejar-kejar ni bukan berlumba siapa menang cepat, dia hebat tak. Tapi dia berkejar-kejar, Fatihah ni dah sampai juzuk 2. Okay, aku kena semangat ni, kena persistent, kena committed, kena disiplin, kena istiqamah untuk cepat-cepat habiskan. Tapi dalam kita cepat-cepat pun kita menjagalah segala hukum-hukum tajwid tu tadi. Kadang-kadang tuan-puan, kawan-kawan sekeliling kita ni yang sebenarnya antara punca kita ni jadi semangat dan excited. Dan dia jadi macam agresif sangat untuk nak mengaji sebab kawan-kawan tadi. Sebab itulah hidup kita ni kena cari kawan-kawan yang memberi orang kata kekuatan, memberi kebaikan, memberi contoh yang baik untuk kita supaya kita pun menjadi orang yang lebih baik. Gitu insya-Allah. Okey. So tuan-puan nak tahu banyak lagi tips tak? So jangan ketinggalan, kita ada siri yang kedua. Kita jumpa nanti. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Darah Muda musim baharu dibawakan kepada anda dengan kerjasama rakan strategik kami, Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra, dan hari ini kita memberikan tumpuan kepada soal isu kemanusiaan, aktiviti yang digerakkan untuk tujuan ini secara khusus tetapi digerakkan oleh selebriti yang mana sejak kebelakangan ini
peranan selebriti itu memainkan impak yang luar biasa, bukan sahaja untuk mengumpul dana, mengumpul bantuan, tetapi juga untuk menggerakkan komuniti supaya agenda-agenda kemanusiaan dan kebajikan ini boleh dapat langsung diteruskan walaupun dalam keadaan mencabar seperti pandemik COVID-19. Dan perkara ini diperakui oleh satu laporan yang diterbitkan oleh Google yang mana menyatakan bahawa community heroes plays a vital role dalam menggerakkan komuniti ke arah agenda yang lebih besar di peringkat nasional. Dan untuk memberikan penjelasan dan juga kupasan lebih lanjut, kita bersama-sama dengan tetamu di talian ketika ini, Puan Irma Hasmi yang merupakan ikon kemanusiaan Islamic Relief Malaysia. Dan kita ucapkan Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Ya, kita mulakan dahulu sebelum kita pergi lebih lanjut, nak tanyakan perkembangan semasa apa yang dilakukan aktiviti-aktiviti sepanjang 2-3 bulan ini Puan Irma. Boleh insyaAllah. Aktiviti saya bersama-sama relief ataupun personal? Kita boleh buat dua-dua. So first kita mula dengan personal dulu, lepas tu baru kita masuk ke Islamic Relief. Silakan. Okey, insyaAllah. Sekarang ni kalau ikutkan di bulan puasa ni, saya lebih fokus untuk Ramadan lah insyaAllah, dan keluarga, bersama dengan keluarga. Tapi ada juga waktu-waktu terluang tu saya akan luangkan untuk CSR program lah, antaranya yang dijalankan oleh Islamic Relief Malaysia sendiri. Yang itu program tu memang kita dah start lebih awal lagi, sebab bila kita cerita tentang nak bantu orang di bulan Ramadan ni, kita tak boleh tunggu Ramadan baru kita jalankan kempen. Selalunya kalau kita tengok 2 bulan sebelum tibanya Ramadan, kita dah all out dah untuk kita create the campaign, kita create the awareness untuk kita dapatkan fund tu, supaya fund tu kadang kita sangat berharap yang fund tu akan sampai sebelum Ramadan. Contohnya kalau bekalan food pack, kita pastikan yang food pack tu akan sampai sebelum tibanya Ramadan. Supaya Ramadan tu kita tahu mereka dah ada persediaan yang lengkap dan cukup untuk mereka. Dan Puan sendiri kenapa memilih kerja-kerja kebajikan? Ya, kalau kita lihat kepada trend di kalangan selebriti, mereka buat kerja kebajikan tapi saya tidak langsung jual karya-karya seni, mereka melakukan gala, makan malam, tapi Puan memilih untuk turun ke lapangan untuk melakukan kerja-kerja kebajikan. Daripada mana ia bermula dan kenapa jalan ini yang dipilih? Okey, insyaAllah. Sebenarnya saya mula dulu pada tahun 2011 dan saya bermula tu dengan ajakan juga mereka yang terlibat dengan volunteers yang dah lama. So masa tu saya tak dapat lagi the clear view apa kerja-kerja kemanusiaan ni. Saya ingatkan macam volunteer datang bantu apa yang patut sikit-sikit je kan. Tapi sebenarnya kerja-kerja kemanusiaan ni sangat-sangat meluas dan banyak sebenarnya yang kita boleh pelajari daripada situ. Dan apa yang benda yang paling utama saya rasa bila saya terlibat dalam kerja-kerja kemanusiaan ni, kita selalu fikir kita nak bantu orang susah. Tapi sebenarnya bila kita dah turun padang sendiri, kenapa saya memilih untuk turun padang? Sebab kita merasai sendiri suasana bagaimana kehidupan mereka. Dan daripada situ kadang-kadang saya rasa macam tertampar sendiri sebab saya sebenarnya dibantu oleh mereka juga tentang kesedaran kehidupan ni. Bagaimana kita menghargai kehidupan sebenar, mensyukuri kehidupan kita yang sebenar, dan bagaimana kita tak nak merungut dengan apa yang kita ada. Kita akan kurang merungut dan kita akan kurang komplain dan kita tak akan rasa macam tak mencukupi. Maknanya kita cukup dengan yang ada, itulah rezeki yang Allah dah beri, dan kita melihat kepayahan orang lain yang mana kita takkan merungut atau meminta-minta lebih-lebihan. Sebab apa yang setiap Allah tetapkan pada kita dah cukup-cukup berlebih dah sebenarnya, dan kita kena belajar mensyukuri nikmat yang Allah beri pada kita. Dan itu pengalaman yang saya rasa tak boleh dibeli dengan wang ringgit, dan benda tu kita kena turun di lapangan baru kita merasainya. Dengan pengalaman itu baru kita rasa macam, sebab tu saya tak nak hentikan benda tu, sebab benda tu akan sentiasa buat saya beringat-ingat dalam kehidupan. Saya tak nak lupa sebab manusia ni kan mudah lupa, jadi kita mudah hanyut. Saya tak nak saya selalu tergelincir. Life kita ada up and downs kita. So terutama bila saya rasa down, bila saya menelusuri kehidupan mereka ni, saya akan rasa semangat semula. Saya akan menampakkan cahaya dalam kehidupan, dan saya akan rasa lebih gembira, lebih tenang. Dan pasti kita tahu kan dalam agama kita pun ada ajar, kalau kita meringan dan melepaskan kesepitan kehidupan orang dekat muka bumi ni, besok dekat akhirat Allah akan bantu kita. Kita bantu orang tapi Allah akan bantu kita meringankan beban kita ataupun meluangkan kita daripada kesepitan di dunia dan juga akhirat. Jadi benda tu saya merasai ini sendiri, sebab tu saya suka terus terlibat dalam kerja-kerja kemanusiaan ni, dan saya harap-harap dengan bantuan saya pada mereka tu, tak kali saya bertemu dengan mereka, mereka akan mendoakan untuk saya dan juga rakan-rakan saya yang terlibat.
Walau bagaimanapun Puan Irma, kita acknowledge bahawa rasa syukur, rasa gembira, rasa fulfillment ketika melakukan kerja-kerja kebajikan itu dirasai oleh aktivis-aktivis lapangan. Tapi dalam masa yang sama, kita nak tanya secara jujur, adakah di tengah-tengah rasa syukur, rasa seronok, rasa syok, rasa sangat menghargai kerja-kerja kebajikan ini, ada terselit rasa kecewa, rasa lelah kerana berhadapan dengan mereka ini nak berikan bantuan? Sebagai contoh, aktivis Rohingya yang kita temu bual di Darah Muda, suasananya sangat sukar nak melayani mereka, nak mengajar mereka, nak pastikan bahawa mereka ini ikut program yang kita susun. Adakah ada timbul rasa kecewa sepanjang lakukan kerja-kerja kebajikan ini, Puan? Setakat ni tak pernah lagi. Tak pernah lagi. Saya rasa saya tak pernah rasa kecewa. Saya rasa kepuasan ada dalam melakukan kerja-kerja kebajikan ni sebenarnya. Itu semua ujian dan dugaan yang perlu kita pelajari dan kita pandang daripada sudut positif sebenarnya. Okay? Dan kita kena faham bagaimana kehidupan mereka. Terutama kalau kita ambil anak-anak. Anak-anak yang saya pernah santuni, yang terpaksa mengharungi kehidupan daripada kecil sehingga remaja contohnya, dalam keadaan krisis. Contohnya krisis peperangan. Bagaimana mereka melihat di depan mata mereka ibu bapa mereka diseksa, dibunuh, dan trauma yang mereka alami bukan sikit-sikit trauma, ini trauma yang melampau, dan benda tu memang sangat kesan. Kalau video tengok ni, saya ke Kepulauan Mindanao dan ini pun krisis peperangan juga. Kebanyakan mereka kehilangan bapa kalau kat sini dalam untuk kes yang saya pergi ni lah di Filipina ni. Okey, bagaimana mereka daripada hidup biasa, hidup normal, mereka terpaksa dalam keadaan sekelip mata berpindah keluar daripada tempat tinggal mereka, duduk di kem-kem pelarian dan serba kekurangan. Okey, bekalan air tak ada, bekalan makanan tak ada, kebersihan, kalau sebut pasal hygiene tu memang tak tahu, kalau air pun tak ada macam mana nak jaga hygiene kan. So benda tu jadi sukar buat mereka, dan terutamanya anak-anak kecil. Bayangkan kalau anak-anak kecil yang masih pakai lampin, bagaimana nak cuci, bagaimana nak beli lampin, tak ada wang nak beli lampin, nak bagi makanan, nutrisi serba kekurangan, nak keluar bekerja tak boleh sebab apa? Kebanyakan mereka kehilangan bapa, dan ibu tunggal yang terpaksa menjaga anak yang ramai ataupun anak yang kecil tak boleh keluar bekerja, dan keadaan siang yang terlalu panas dalam kemah plastik, kemudian malam keadaan terlalu sejuk. Bagaimana mereka menghadapi keadaan transformasi cuaca siang dan malam macam tu. Dan mereka akan selalu sakit. Bila sakit macam mana? Ubatan pun tak cukup. Jadi perkara tu, pergi sana, saya akan rasa macam mana dalam, kalau secara individu, kita tak ada kuasa dan tak ada kemampuan nak bantu mereka. Jadi itu antara sebab kenapa saya bergabung dengan mana-mana NGO, dan begitu juga dengan Sami Relief Malaysia, di mana Malaysia merupakan NGO yang sangat besar worldwide, dan mereka mempunyai kapasiti untuk bantu orang-orang seperti ini. Sebab kita berganding bahu, bukan bekerja seorangan, kita bekerjasama bukan hanya satu negara, tapi boleh katakan seluruh dunia. Banyak yang kita tahu dah bertahun-tahun di Sami Relief membantu mereka tanpa mengira bangsa, umur, agama. Jadi benda tu mengajar saya banyak benda, dan saya tak pernah rasa kecewa ataupun down ataupun merungut dan sebagainya, tak pernah. Ia satu perjalanan cukup indah buat saya sebenarnya. Dan saya rasa ini satu berpindah pada soal seterusnya, Pak Irma, iaitu saya daripada di Mindanao. Saya difahamkan ke Marawi, Filipina, dan juga Gaziantep di Turki tahun lalu ketika pandemik. Puan Irma secara langsung juga terlibat dalam misi kemanusiaan di sana. Boleh kongsikan sedikit sebanyak situasi dan pengalaman berhadapan dengan mereka ini? Okey, apa yang saya tarik dengan mereka, walaupun menghadapi keadaan yang agak sukar, tapi mereka bukan keadaan yang meminta-minta, dan saya tahu sampai bila saya buat assessment dan memastikan penerima manfaat itu adalah penerima manfaat yang memang layak. Dan kalau melihat anak-anak kecil yang seperti, kehidupan mereka sangat matang. Okay? Contohnya macam saya jumpa pengalaman saya ke Syria, ke sepadan Syria, masa tu saya dapat menyantuni anak-anak yang berumur lebih kurang 6 tahun ke 9 tahun, lebih kurang macam tu, dan yang sulung abangnya tu terpaksa menjaga 2 orang adik yang masih kecil, dan mereka, perkembangan mereka lebih matang daripada usia mereka. Dan apa yang menyayat hati saya sebagai ibu, sangat-sangat tersentuh saya, kalau boleh kita nak ambil masa tu untuk patah balik supaya dia tak terlepas zaman kanak-kanak dia. Dan saya rasa benda tu satu trauma besar buat diri abang tu. Contoh budak tadi kan yang mula 4 tahun tu pasal jaga 2 orang adik. Inilah dia ni adik dia. Dia ada 3 orang adik-beradik. Dia kehilangan kedua ibu bapanya, dan ini yang
yang antara yang saya cerita tadi, dia berpengalaman melihat ibu bapanya meninggal dunia depan mata dia waktu krisis peperangan di Syria. Dan benda tu, itulah saya kata kita pergi sana nak bantu mereka, tapi sebenarnya mereka yang banyak bantu kita beri kesedaran tentang kehidupan ni sebenarnya. Kita tak melalui apa mereka lalui, tapi dengan mendengar cerita mereka, menghadapi mereka, melihat wajah mereka, air mata mereka dan mendengar cerita-cerita mereka tu, kita akan seolah-olah macam tertutup. Macam bagaimana mereka sekuat itu boleh melalui kehidupan dan di usia yang sangat muda. Itu antara pengalaman yang saya dapat rasai. Dan betul juga dengan ibu-ibu tunggal yang di sana yang terpaksa bekerja, yang merupakan status pelarian, tak boleh bekerja saja profesional, tapi macam di Turki mereka dapat kerja-kerja buruh contohnya. Tapi tak nak mereka tak ada pilihan, mereka terpaksa bekerja untuk cari sesuap nasi. Dan terpaksa bekerja seorang diri kerana ibu tunggal dan menjaga anak-anak yang masih kecil. Dan bagaimana mereka mendapat satu kekuatan dekat situ. Benda tu yang saya selalu terfikir. Jadi macam sedikit-sedikit ujian kita hadapi tu, ingatkan mereka yang mana Allah bagi kita ujian tu satu perkara yang kita boleh tanggung. Bagaimana kita melihat orang lain boleh survive, macam tu juga kita. Jadi jangan mengalah dengan kehidupan ni sebenarnya. Oleh yang demikian, dalam masa yang sama bukan sahaja di Filipina dan Syria yang berhadapan dengan krisis kemanusiaan, dan laporan hari ini sebagai contoh di Yaman, krisis kemanusiaan buatan manusia terburuk seperti mana dilaporkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Oleh itu perlukan lebih ramai aktivis khusus dalam kalangan orang muda. Dalam pandangan Puan Irma sendiri, bagaimanakah pelibatan orang muda di peringkat misi kemanusiaan dalam negara dan juga di peringkat global? Adakah penyertaan mereka memuaskan ataupun kualiti aktivis orang muda ini sedikit terjejas akibat daripada pandemik COVID-19? Mengikut pengalaman saya, kalau orang lain saya tak pasti, tapi melalui pengalaman saya berdepan dengan anak muda, mereka sangat, Masya Allah, tak kira umur sebenarnya. Malahan baru-baru ni yang berlaku kat negara kita banjir itu kan, kebanyakan yang turun padang sukarelawan adalah merupakan remaja. Daripada student universiti, malahan di sekolah menengah pun ada, dan di awal usia 20-an ke 30-an. Pada saya itu masih muda lah mereka kan, terutamanya students. Students pun antara yang ramai turun padang. Masya Allah, dan mereka berebut-rebut nak bantu sampai kita terpaksa limitkan satu lokasi kan sebab kita menghadapi masalah pandemik sebelum ni. So kita kena pastikan kita tak akan berkumpul terlalu ramai, jadi kita terpaksa aturkan dan bahagi-bahagikan. Mana sambutan mereka sangat bagus. Dan macam tadi disebutkan tadi di awal tadi, bukan orang biasa saja, tapi selebriti pun juga ada banyak usaha dijalankan, bukan sekadar turun padang, tapi kalau mereka tak mampu turun padang, mereka akan memberi sumbangan dari RM1. Kalau tak mampu dari segi RM1, mereka akan buat secara kreatif. Contohnya macam tadi kata buat lelongan jualan amal, buat pre-love ataupun turun padang. Sometimes kita tengokkan anak-anak muda buat cupcake jual apa, dengan hasil jualan tu mereka akan salurkan ke satu kempen. Jadi saya pasti yang kreativiti yang wujud tu semua daripada asal-usulnya daripada anak muda juga. Dan kalau nak kata anak muda kurang terlibat dalam sukarelawan, saya rasa saya tak setuju tentang perkara tu, sebab dari pengalaman saya melihat mereka berebut-rebut nak turun padang, berebut-rebut nak menjalankan aktiviti kemanusiaan ataupun kerja-kerja sukarelawan. Ya, dan kita beralih kepada bulan yang sedang kita sambut ketika ini, bulan puasa, bulan Ramadan, yang mana bulan yang orang sangat bersedia untuk menghulurkan bantuan dan menyertai aktiviti-aktiviti kebajikan. Di peringkat Puan Irma, apakah aktiviti-aktiviti yang dilakukan sepanjang bulan ini? Okey, insyaAllah. Yang saya sebut tadi kan, kita dah buat awal lagi sebelum Ramadan lagi, kita dah cuba sampaikan food pack contoh dia, dan kita akan teruskan sehinggalah hujung Ramadan insyaAllah. Sebab kita ada kempen jalankan di Summit di Malaysia. Jadi kalau nak tengok, kalau nak sebut memang tak habis, nanti masa yang habis. Jadi korang kena layari ke website www.islamic-relief.org.my. So kat situ bernampak semua kempen yang terjalankan. Tapi apa yang boleh saya sebutkan dekat sini, antara yang sedang dijalankan yang kita fokuskan khusus untuk Ramadan adalah kempen My Sedekah, kemudian rezeki Ramadan, dan juga bantuan kecemasan lokal yang sedang berlaku ni. Dan berterusan daripada awal tahun itu kita ada buat DUAS, di mana DUAS tu adalah kempen untuk bekalan air bersih, contohnya di negara Somalia. Saya tak pernah sampai lagi Somalia, tapi rakan-rakan selebriti saya yang merupakan ikon kemanusiaan yang lain pernah sampai di sana dan berkongsi tentang pengalaman mereka. Memang keadaan mereka sangat sukar,
berbanding dengan kehidupan kita memang jauh beza, okey. Dan kalau sebelum ni cerita tentang banjir pun, kita ada banyak turun ke padang untuk bantu mereka post banjir punya masa-masa banjir kan. Kita tengok kita sampaikan tentang kempen rezeki Ramadan yang kita dah kumpul daripada awal, dan juga support kempen My Sedekah lah in general. Memang kita tengok mereka sangat masih memerlukan bantuan. Kita tengok mereka nak baik pulih rumah, kenderaan mereka yang terjejas, so masih berterusan. Kemudian mereka terpaksa menghadapi keadaan bulan Ramadan dengan keadaan yang serba kekurangan. Walaupun mereka tak komplain, kebanyakan mereka memang tak tahulah, saya tengok orang-orang yang susah ni, mereka lebih kuat saya rasa dari segi emosi dan mental, sebab mereka melalui proses tu kan. Jadi sikit-sikit kita belajar daripada mereka, dan pastinya kita mendoakan mereka selalu, dan daripada situ juga mereka akan selalu mendoakan kita. Bila kita turun padang, mereka sangat bersyukur dan berterima kasih dengan usaha-usaha yang Summit Relief lakukan selama ini. Jadi untuk support, sebenarnya follow lah media sosial Summit Relief Malaysia di Facebook maupun Instagram, sebab setiap hari kita akan update pelbagai kempen tengah dijalankan, dan terutamanya yang khusus untuk rezeki Ramadan ni. Kalau boleh tak naklah lepas raya baru bagi kan. Kalau kita dapat bantu untuk Ramadan, at least kita dapat bantu untuk mereka menyambut Syawal nanti, insya-Allah. Dan kita harapkan supaya semua insentif itu berjalan lancar dan mendapat sambutan yang sebaiknya. Oleh itu, kita nak minta supaya Puan Irma berikan seruan kepada penonton kita untuk sama-sama memeriahkan lagi bukan sahaja bulan Ramadan, tapi juga memeriahkan aktiviti-aktiviti usaha-usaha kebajikan ini, supaya mereka yang tidak bernasib baik ini sekurang-kurangnya dapat merasai kenikmatan bulan puasa dan raya nanti, insya-Allah, seperti mana orang lain. Seruan Puan kepada penonton kita. Okey, insya-Allah setiap pagi kita bangun, kita kena fikir apa kita dah bagi untuk diri kita dan untuk ummah sebenarnya. Sebab kita kena ingat balik purpose kehidupan kita dekat dunia ni sebagai apa. Satu, kita hamba Allah. Kedua, kita adalah merupakan khalifah. Jadi khalifah ni ada banyak tanggungjawab. Kita tak boleh hidup sendiri-sendiri. Kita nak masuk syurga, tak boleh masuk syurga sendiri-sendiri kan. Saya nak kongsikan satu cerita yang mana saya tak cerita penuh, saya tak pandai sebab saya bukan ustazah, tapi saya banyak dengar kisah yang mana orang selalu ingatkan kita, kenapa orang dah mati dalam kubur, dia nak dihidupkan semula semata-mata nak bersedekah. Maknanya daripada situ kita tahu dia teladan daripada kisah tu yang mana bersedekah tu sangat penting. Dan kita tahu Nabi Muhammad dia sangat pemurah, suka bersedekah, tapi di bulan Ramadan lagi banyak dia bersedekah. Jadi kita ambil sunnah tersebut, kita lakukan. Pastinya hikmah dia sangat besar. Hari-hari kita dengar kan, contoh-contoh kita dengar ceramah ataupun tazkirah, kena buat sedekah subuh. Sebab apa? Itu meluaskan rezeki kita. Dan jangan tunggu kaya baru nak menderma. Time kita susah pun kita kena bantu orang. InsyaAllah Allah akan bantu meringankan beban kita. Dan bulan puasa sebenarnya ada satu perjuangan di mana kita berlumba-lumba untuk buat kebaikan. Dan satu daripada kebaikan itu adalah bersedekah. Dan bersedekah pun kena tahu platform yang betul, sebab apa? Kita nak salurkan kepada penerima manfaat yang sepatutnya terima. Dan kita tak nak kita terkena scam-scam yang banyak orang kesempatan sekarang ni, sebab rakyat Malaysia semuanya pemurah, Masya Allah. Jadi pilihlah saluran yang benar dan betul, yang memang kita yakin apa yang kita salurkan tu terima sampai pada penerima manfaat yang memang memerlukan bantuan daripada kita. Dan antaranya yang saya yakin adalah Summit Relief Malaysia yang dah bertahun-tahun bertapak di seluruh dunia, Masya Allah. Jadi sebenarnya kita dah ada satu saluran Summit Relief Malaysia menyediakan cara yang sangat mudah untuk kita menderma. Awak boleh pergi ke Lazada, boleh ke Shopee, semua ada platform Islamic Relief Malaysia. Korang type je dekat tempat search, korang akan jumpa, insya-Allah. Ataupun nak mudah pergi layari ke website Islamic Relief Malaysia. So tak ada alasan. Terima kasih Puan Irma bersama dengan kita, Darah Muda. Yang penting hujung tu pesanannya, nak menyumbang silakan, tapi di platform yang betul. Kita ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Puan Irma Hasmi, ikon kemanusiaan Islamic Relief Malaysia, berkongsi perspektif berkenaan dengan selebriti sebagai ikon kemanusiaan. Dan bagi anda, terus semeriahkan lagi, semarakkan bulan Ramadan dengan amal kebajikan. Semoga ia memberikan keceriaan kepada mereka yang kurang bernasib baik, supaya bulan ini sentiasa mengeratkan kita sebagai keluarga Malaysia. Sekian daripada saya, Irfan Faruqi. Sampai jumpa lagi. Kerja saya sebagai seorang baskers. Saya cacat
sejak dari lahir sebab tak cukup bulan. Tempat ni mungkin jauh daripada bandar ataupun dikepung oleh pedalaman kan, kampung pedalaman. So ada masalah prasarana untuk itu. Sebab kalau dibuat pun mungkin tak ramai orang kat sini kan. So untuk OKU pun tak ramai. Banyak di antara kita banyak berhijrah ke kawasan bandar. Sebab kat situ persaranan dia kuat dah. Saya jumpa tekta banyak di kawasan Seremban, Selangor, Pekajang sikit, ke Kuala Lumpur lah. Kalau dekat sini, saya memang tak nak lintas jalan. Sebab satu, tak ada kemudahan untuk bunyi lah. Lampu isyarat tak ada bunyi itu. Kita harapkan satu je, macam kemudahan awam tu. Kalau boleh distandardkan lah. So kemudahan kat situ tak bahayakan orang. Contohnya di kawasan stesen bas. Kawasan bas ni berbahaya. Kawasan tempat tu tinggi dengan lantai dan juga bas. Okey, saya mula accident tahun 2011. Masa tu saya berniaga sendirilah. Malam tu, lepas tu balik accident. Tulang belakang saya terhentak dekat bucu longkang. Saya tercampak keluar daripada kereta lah. Saya macam ni lah. Tak boleh duduk saja je. Saya aktif lah sekarang ni. Saya banyak buat program dengan OKU, dengan orang ramai. Cuba nak mendidik orang ramai tentang OKU. Sepanjang saya 11 tahun jadi OKU ni, banyaklah saya belajar. Saya tengok daripada satu sudut lain, kebaikan dia tu banyaklah sebenarnya jadi OKU ni. Walaupun ada kekurangan, tapi di situlah kita boleh membentuk diri sendiri. Prasarana tu macam kemudahan, adalah perubahan tu memang adalah improvement, tapi sangat perlahan. Contohnya tempat parking, rem, tapi bangunan-bangunan baru kebanyakan dia dah mula ada akses untuk OKU lah. Macam kita orang di Bahau ni, dia masalah dia bukan bangunan, pada masyarakat dia sebenarnya. OKU pun satu masyarakat juga. Kan, jadi kita bersama-sama bila dengan masyarakat, jadi orang akan lebih alert lah. Jika ada program komuniti, program untuk orang awam, dia kena melibatkan sekali OKU. Saya berharap bahawa persekitaran lebih mesra OKU. Warga OKU sememangnya mahu berdiri sendiri, mahu berdikari tanpa bantuan orang lain. Ini hanya akan berlaku apabila kemudahan OKU dipertingkatkan dengan lebih baik. Siren amaran awal banjir ialah sistem pengesan kenaikan aras air secara automatik. Sistem ini dilengkapi dengan pembesar suara akustik, sistem pemantauan bersepadu dan menggunakan sistem solar sepenuhnya. Selain itu, ia juga berupaya memberi arahan daripada Pusat Ramalan dan Amaran Banjir Negara ke stesen siren dengan kaedah voice activation. Keupayaan bunyi siren ini boleh menjangkaui 1 hingga 2 km bergantung kepada keadaan topografi setempat, dan terdapat 2 jenis siren. Pertama, bunyi siren amaran. Amaran. Air sungai telah melebihi aras amaran. Semboyannya kedengaran apabila air sungai melepasi aras amaran dan penduduk diminta bersiap sedia untuk berpindah. Kedua, bunyi siren bahaya. Bahaya. Air sungai telah melebihi aras bahaya. Ia diaktifkan setelah air sungai melepasi aras bahaya dan penduduk diminta untuk berpindah serta-merta. Sistem siren amaran awal banjir.
Good afternoon, and thank you very much for joining us right here on BERNAMA TV. I'm Gerard Ratnam, and welcome to Thursday's edition of The Brief. It's World Health Day. A lot happening on World Health Day. We'll be joined by Dr. A.T. Kumararaja. He gives us his thoughts on World Health Day. We'll also be joined our feature segment by Tan Sri Jamila Mahmud to get her thoughts on World Health Day. And if you haven't heard of it, Planetary Health. We'll be talking a little bit about that. But first things first, let's give you our staple on The Brief, which is The Brief. Now, the identity of 4 foreign nationals who went missing while diving off Pulau Tokong Sanggol in Mersing. This happened yesterday, have been ascertained. In the incident, a 14-year-old boy, a Dutch boy, a 46-year-old British man, an 18-year-old French girl, and a 35-year-old Norwegian woman. She is believed to be the diving coach, were found missing while dive practicing. Apparently, a report was lodged by the skipper who took them out to sea. They went down but never resurfaced. We're waiting for more updates on that. And as and when we receive these updates, we're going to pass them on to you on bulletins that will come later on in the day. From there, we move on to a message from for those who are wanting to travel out of the country, especially those who want to go back to India. More India visa centers will open in Malaysia, including in Sabah and Sarawak. Now, according to the country head of India Visa Center here in Malaysia, they're looking to further increasing the number of visa applicants that are walking in daily since reopening of the borders, and this happened on April 1st. So that's a little something for you from those issuing visas to those of us going to India. And in our fight against COVID, as of yesterday, good news here, just over 44,000 children were inoculated under PIG Kids, or rather the program under PIG Kids for Children. And for the adult population, apparently 67.5% have received a booster dose. So that's good news all around. More good news for you, especially for us here at BERNAMA, actually. Our news editor, or assistant news editor, Nur Ashikin Abdulaziz, has been awarded the Khazanah Wilson Press Fellowship 2022. That's a Press Fellowship 2022. Nur Ashikin is 36 years old. She will undergo a 10-week fellowship at Wilson College, University of Cambridge in the UK. Congratulations to you, new news editor or assistant news editor, Nur Ashikin Abdulaziz. And thank you very much for doing that for us here at BERNAMA. And in education, about 300,000 copies of the book Mari Kenali Sawit will be distributed in selected government and private schools nationwide as part of the government's effort to provide students with exposure to oil palm. So these are the stories trending at this point. We hope to bring you more of these stories as we move along in the next half an hour, bringing you the brief. Like I said earlier on, today is World Health Day, and joining me, our first guest for the afternoon is Dr. A.T. Kumararaja. He's always with us every Friday on The Nation This Week, but he joins us, and you might be asking, A.T. is more of a businessman. He knows about SMEs, he knows about business, so on and so forth. But just let me read you this, and I'm going to read this to you too, A.T., okay? I'm looking at my notes here, so I'm going to look off cam. Medical officer at the Ministry of Health from 1999 to 2007, extensive experience in the field of obstetrics and gynecology in Hospital Melaka. You were an OBGYN registrar at Hospital Selayang, also at UMMC. You've done it all. You also worked with the top colorectal surgeon in Malaysia, Professor Yunus Gal. I mean, today must mean something to you. And of course, there's something trending, but we'll get to that. Your thoughts coming into World Health Day. A.T.? Hi, Gerard. Thanks for reminding me of that, what I've considered my previous life. But things have not really moved on as much as you can see, because I think first time if you even see WHO terming the World Health Day as our planet, our health, because I think the first time they have drawn economic parallels onto the health story. And I think especially after the pandemic, at least in the living people, those who are nobody, I think in the 1913, in the Spanish flu year, still living. So only pandemic that we have all seen is this. And I think there's a lot of parallels that we can draw about where the world is heading out, whether if we're looking at fossil fuels, whether we're looking at climate control, all the environmental damages that's happening. And really, that's really
catastrophing into a health crisis by itself. And even we started off having an economic crisis, not so much because of its economic perpetrations, but primarily because it was a health-induced crisis, and it was more artificial rather than a systemic induction. So in many ways, I think we can't really run away from health and economics. In that way, I suppose I'm still doing what I started out early years. Mm-hmm. Mm-hmm. Now, when you say that, what's interesting is we're at a point, or we're on the cusp of needing big change with regards to climate policies, so on and so forth, in order to ensure our health problems are solved, because we're seeing a lot of respiratory problems now, and that comes from simple things like the haze, the little things we can see on a daily basis. Now, this is becoming a bane to our lives, our lifestyle, and also our nation. With regards to policies and moving forward in embracing endemicity, what more can we think about, especially those in your sector right now, the business sector? What can they do to, say, help the government and, just making the working environment a little better? So actually, you can answer this two ways. The first part, interesting that you brought up the fact that, 90% of that unhealthy air that we are breathing actually comes from burning of fossil fuels. The fact that now fossil fuels, the prices are skyrocketing primarily because of the crisis that's happening in Russia and Ukraine, that's really brought in a very simple question. Now, and you see in this week, we have actually made offers for 4 of the concessionaries in the highways, and they said, look, government will take it over, and we will ensure that we will not have any increases in the prices of our tolls that you pay. Whether that's really the right step, while it may be a populist decision, welcomed by many Malaysians as such, but whether that's really in line with what we really want to do, because what we want to do is to take people off the roads and ask them to move on to more sustainable, less fossil fuels burning things like MRT, for example. Well, this is really not in that line. This is going to either kill the MRT ridership, or it's going to increase the number of cars on the road. That's one. Second, our electric vehicle policy, very good initiative by the government in terms of wanting to give a lot of concessions towards electric vehicles in terms of chargers and everything, makes the Porsche Taycan very, very affordable. But then, does Proton or Perodor have a mobility of transport or a model of transport that the masses can use? Second, in terms of businesses, I think if you look at the ESG policy that has been the buzzword in the last couple of years, I think the ESG has been imbibed into at least the mid-sector, mid-tier companies, and definitely the bigger players are trying to make that part of their business model. So ESG policies in businesses in the private sector would probably be the contribution of them towards a better, healthier, and a more sustainable earth, which primarily means a better health for all people. Right. With that, very quickly, we've got 30 seconds left. Your message to Malaysia with regards to World Health Day. 30 seconds left. We need to bring in the next guest very soon. I think Malaysia has done very, very well in managing the pandemic. And I think we need to give back more to our nation in terms of using at least the 3 R's, use, reuse, or recycle, and reduce our carbon footprint. I think we have a good earth to celebrate. Thank you very much, Dato' Iti. Always a pleasure speaking to you. We'll be joining you on Friday for The Nation this week. Thank you so much. Now we continue with our business brief, an update on the local currency. The ringgit continued to open lower against the US dollar today. Today, $1 is 4 ringgit 20. On to some updates from the stock market. Bursa opened marginally higher today, but retreated thereafter, taking cue from the weaker global markets. At 9:05 a.m., the FBM KLCI was 2.32 points lower at 1,602.40. If you're buying gold today, gold is at 252 ringgit 41 cent per gram. It's down 6 cent from 252 ringgit 47 cent at 5 p.m. yesterday. And here's a little something from Bank Negara. Short-term rates are expected to remain stable today on BNM's operations to absorb surplus liquidity
from the financial system. Now, liquidity is estimated at 43.94 billion ringgit in the conventional system and 20.41 billion ringgit in Islamic funds. And in international business, livestock manure has become a coveted crop nutrient for farmers looking to cut costs, but the price has risen dramatically, and this happened recently by supply issues and Russia's invasion of Ukraine. As of March, commercial fertilizer prices reached a record high in many parts of Europe. Apparently, farmers have turned to using solid and liquid manure as an alternative. The new World Health Organization data shows that some 99% of the world's population breathe air that exceeds WHO air quality limits. The long and short of it is just simply this: the air quality is bad the world over, and alarm bells are ringing for us to do something about it right away. Today is April 7, World Health Day. This year's theme is Our Planet, Our Health. And joining me is the esteemed Tan Sri Dr. Jamila Mahmood, Executive Director of Sunway Center for Planetary Health, Sunway University. Tan Sri, thank you very much for taking time off to be with you. I've got some questions which I'll have to read through because the preamble is just so long, but just a few days into endemicity, give us a sense of what your thoughts are on our journey in arriving at this point. Tan Sri? Thank you very much, Gerard. I think the first thing I would caution to use the word endemicity too easily. We are not in an endemic state right now. We're still in a pandemic. There are still spikes happening around the world. There are also health systems being severely challenged. Malaysia, we've been very lucky. We have a very good vaccination rate thanks to a very good vaccination program. And therefore, we're able to manage this pandemic and these spikes in a good way. And the hospitalization rates are not threatening our health system. So what we need to do is be cognizant of the fact that the virus is constantly mutating. You would have seen that in the UK, they've already discovered new variants. The US is bracing for BA2. So we will, have our share of new variants hitting our shores. But as long as we focus on the vaccinating those who are vulnerable particularly, and making sure that people get their booster shots and children get vaccinated, I think that we can then be able to better cushion the effects of these spikes. I think it will take a little time before we get to an endemic state. Right. I do understand from the tech team that we're having a little bit of problems with your internet, so we'll keep you for as long as we can, Tan Sri, right? But having said that, with the unhealthy air quality recorded the world over, air pollutants and particulates is only going to exacerbate respiratory problems. What should people like us know with who have existing respiratory problems? What should we be aware about at this point? Yeah, I think the data from WHO is really compelling. We have been really quite distraught by the fact that 6 million people have died due to COVID. But guess what? 7 million people are dying due to air pollution every year. And therefore, this should really ring all alarm bells. For those who have respiratory conditions, including myself, I have childhood asthma, and therefore it does play up on and off. It's about, right now being able to ensure your environment at home is at least has got good air. So I've invested in making sure there are good plants around me, there's good air filters. When I go out to somewhere which I think is crowded, I think the masks have really been very helpful. Protect yourself, immune boosters, make sure that you eat well, you are taking enough supplements, exercise, and above all, really avoid people who smoke. Yeah. Now, here's another question, and this is about the Center for Disease Control in the USA. They state that tobacco use causes almost 6 million deaths per year and harms nearly every organ in the body. This we know already. However, the full scope of the harm caused by tobacco cannot be appreciated without considering the impact smoking has on our environment. So through deforestation, cigarette butt litter, and air pollution, there needs to be serious buy-in by policymakers. So some say WHO needs to be further empowered. Your thoughts surrounding this debate or conversation with regards to empowering WHO a little bit more?
Well, I would say two things. We have the data, we have the evidence, we know the science, the impact on health and impact on environment. This year's World Health Day theme is, healthy planet, healthy people, right? And I think that this is where, the whole concept of planetary health has become very, very important. Why? Because we are living in the age of Anthropocene. We, human beings, are determining health outcomes by our actions. So WHO, as a policy-making body, having a health governance, making sure that there are public health conventions that will protect us, now has to also drive other agencies to also look at how we protect the planet, because it's not only on WHO. So yes, WHO needs to have that power, but I would like to focus on us. I think that, irrespective of whatever conventions that happen, it is our human behaviors that will actually drive change. So until and unless we as individuals, we as the Anthropocene, really start to take action to protect the planet and therefore protect health, especially post-COVID, where we know it's a zoonotic disease because we have damaged the environment, we've violated planetary boundaries, and 75% of pandemics in the past and in the future will be zoonotic. But if you look at it, I guess the post COP26, I guess the debate or the conversation then was the have against the have-not. So while we are looking forward to bringing to the table something in order to maintain the climate around the world, some countries are now saying that you're asking too much of us, and we just can't bring this much to the table. And that argument has been going on for a while now. Your thoughts surrounding that? And also, I want to talk about planetary health a little bit just after this, yeah? Yeah, I think that, we require that political will, right, to make sure that we recalibrate, our emissions, our attitudes and our policies towards deforestation and so on and so forth. So I think there's no excuse. I mean, Antonio Guterres, the Secretary General, called it the code red for humanity. We are in a terrible situation, but it's not all doom and gloom. I'm gonna really emphasize that we cannot go down a path of apathy and hopelessness. If you look at the last 10, 20 years, you've seen that in the developed world, they have really shifted. They're not using coal. They've shifted towards green technology. And all this has actually driven the costs down as well. So for the developing world, for the middle income world, I think that there's hope that we can now use a technology that has evolved and continues to be innovating with probably cheaper costs, right? But at the end of the day, it's political will. I think that we as the public, we as the citizens of the world have our rights to be protected against the hazards of climate change and emissions. Right. So I know now, after reading that the coinage of the word planetary health came about in about 2015 with the Rockefeller Foundation. That's and right. The Lancet, they started it. Now, it's a very exciting word. We Malaysians are hearing about it, and you are at the forefront of planetary health. Just can you simplify this for us and what it really means to all of us here in Malaysia? Very simply put, in 2015, the Rockefeller Center and Lancet came together and did a commission to study and to no longer ignore the impact of the changing environment and the climate on health. And the term planetary health is coined up to explain to us that health is determined not just by the medical care complex, but is the determinants of health, 80% of it is environmental, social, and behavioral. And therefore, if we do not protect the health of the planet, this has direct impacts on human health. And therefore, planetary health is a state of the highest attainment of health, where both the human health and planet health is maintained and improved so that both can thrive. Mm-hmm. Now, talking about planetary health and Sunway University, I know you're at the forefront of making things happen there. Tell us where we are at this point and what you're working on now, especially at a time like this, when this year's theme for World Health Day is so apt with what you're doing.
Yeah. So I'm very excited because Sunway University has taken on planetary health big time. So we are the first planetary health center in Asia Pacific. What we are driving is knowledge and learning, but also knowledge and learning that translates into action. Therefore, how do we use knowledge and learning and research to influence policy, but also trying to de-jargonize science so that the lay person, young people can understand science in a way that can then allow them to internalize the impact of planetary health on our lives and our economy. And therefore, planetary health is really a multidisciplinary approach that requires political, social, economic, health, environmental sort of collaboration, intense collaboration, right? Lining up the dots and getting it to drive. So I want to say that Sunway University, we're very proud because Sunway University is the first university in the world that will have mandatory course on planetary health to be taken by all its students, so that when they graduate and when they become entrepreneurs, journalists, bankers, artists, they are fully aware of their own individual contribution to planetary health and make decisions that will really benefit the planet and humanity. I like what you said, de-jargonizing science, and I hope medicine to some point, because let's take a very simple example here, and I've got about a minute left. I'm very excited about this. So if you say someone has got gastrointestinal issues or motility problems, if you go to say a GP and the medicine that's given out to you is, say, a pill for motility like domperidone, a drug for instance, a motility, say, ini untuk angin. And that, by and large, doesn't give people the exact perspective they need with regards to their health. And de-jargonizing science and medicine is very important at this point. Having said that, your message to Malaysia with regards to World Health Day. My message is, we have just come out of we're coming out slowly out of a terrible pandemic. It's a time for us to realize that, our behaviors, our actions have actually resulted in us, having detrimental effects on our health. So it's time for us to take individual action and also really do everything we can to demand that the planet is protected for our own health. With that, Tan Sri Dr. Jamila, it was a pleasure and an honor having you. We hope to have you back again, talk more about what's happening with regards to planetary health. Also, thank you very much to your service towards your country during the pandemic. Thank you very much, Dr. Jamila. Thank you very much. Thank you, Gerard. Bye-bye. Bye. We now move on to international news right here on The Brief, bringing some headlines from around the world. Shanghai's National Exhibition and Convention Center is apparently being transformed at this point into the largest temporary hospital as the country continues to battle against the latest resurgence of COVID-19. The facility is expected to provide 40,000 beds for patients in its 8 pavilions. Now, meanwhile, Thailand has seen an eminent increase in international tourists up to 10,000 per day, all thanks to the easing of rules. Starting April 1st, international visitors are no longer required to show negative on their COVID-19 test 72 hours prior to their departure. However, they still need to undergo an RT-PCR test upon arrival. Across the other side of the world, China urges the US to stop its unilateral sanctions in Russia, highlighting that these sanctions will only worsen the already struggling global economy. A report published at the Renmin University of China claims that the US has been reaping profits from war sanctions, which has only exacerbated global inflation while disrupting economic recovery. Now, in the meantime, in Germany, a so-called Easter package has been presented to speed up expansion of renewable energy as the country urgently needs to cut its reliance on Russian fuels. The package predicts that green energy will account for 80% of Europe's economy by 2030. It also includes a new clause acknowledging that the use of renewables is in the interest of public security. Now on to some news from Latin America. In Colombia's Casanare province, more than 163 wildlife species were released back into lagoons and forests after being seized by authorities fighting wildlife trafficking.
Wildlife such as anteaters, turtles, and macaws have been nurtured back to health by specialized vets before sending them back to nature. And scientists in Chile have unearthed a rare cemetery of well-preserved bones of ancient flying reptiles that roam the Andean country's Atacama Desert. According to scientists at the University of Chile, the remains belong to flying creatures called pterosaurs, determined to have lived alongside dinosaurs more than 100 million years ago. And before we end today's show, a quick look of what's happening in Twitter, or as to what's happening in Twitter. Apparently, serum is in the spotlight, and the discussion today is the announcement that non-medical face masks now must have certification. So if you haven't yet seen it, go onto the Bluebird, onto Twitter, and check out this ongoing conversation. Meanwhile, in sports, Manchester United is set to finalize appointment of Erik ten Hag as the club's new manager. So exciting times for Man U fans. A little hashtag going on there. You might want to also go and check that out. So that's all the time we have for today. Remember to keep calm and always keep your mask on. This has been The Brief. I'm Gerard Ratnam. Have a great day ahead. And thank you very much for staying with us right here on BERNAMA TV. Bye-bye for now. Syahira, saksikan saya dalam Masak Apa Chef edisi Rasa Ramadan bersama dengan Chef Bob. Nantikan. Ekosistem marine, termasuk terumbu karang, rumput laut dan hutan bakau adalah amat penting dan memberi sumbangan dalam kemakmuran ekonomi, sosial dan alam sekitar. Nilai ekonomi yang boleh dijana daripada pemeliharaan ekosistem marine di taman laut adalah 8.7 bilion ringgit Malaysia setahun. Bersama-sama kita lindungi dan memelihara kelestariannya. Jadilah pengunjung kawasan taman laut yang bertanggungjawab dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan. Sertai aktiviti sukarelawan dan menyokong usaha pemeliharaan ekosistem marine. Kurangkan penggunaan plastik sekali guna. Peka dan menghargai kepentingan hidupan laut dan ekosistemnya. Amalkan penggunaan teknologi hijau. Lupuskan peralatan rumah dan bahan berbahaya dengan kaedah yang betul. Gunakan baju organik dan mesra alam serta tingkatkan pengetahuan mengenai ekosistem marine. Siren amaran awal banjir ialah sistem pengesan kenaikan aras air secara automatik. Sistem ini dilengkapi dengan pembesar suara akustik, sistem pemantauan bersepadu dan menggunakan sistem solar sepenuhnya. Selain itu, ia juga berupaya memberi arahan daripada pusat ramalan dan amaran banjir negara ke stesen siren dengan kaedah voice activation. Keupayaan bunyi siren ini boleh menjangkaui 1 hingga 2 km bergantung kepada keadaan topografi setempat dan terdapat 2 jenis siren. Pertama, bunyi siren amaran. Amaran. Air sungai telah melebihi aras amaran. Semboyannya kedengaran apabila air sungai melepasi aras amaran dan penduduk diminta bersiap sedia untuk berpindah. Kedua, bunyi siren bahaya. Bahaya. Air sungai telah melebihi aras bahaya. Ia diaktifkan setelah air sungai melepasi aras bahaya dan penduduk diminta untuk berpindah serta-merta. Sistem siren amaran awal banjir memberi manfaat kepada masyarakat untuk bersiap siaga menghadapi bencana banjir.
Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam keluarga Malaysia khas untuk anda semua yang sedang menyaksikan kami ternanti-nantikan program koresponden bernama kan. Hari ini anda bertemankan saya pula Fazli Fuad akan terus bersama dengan anda selama 30 minit. Hari ini hari Khamis 7 April 2022 bersamaan dengan berapa Ramadan? Dulu kalau kecil-kecil kan kita dok kira hari ni hari pula puasa pertama, kedua, ketiga. Hari ni merupakan Ramadan yang kelima. 5 Ramadan pada hari ini. Dan saya ucapkan selamat hari jadilah kepada anda semua yang mungkin menjemput hari lahir pada hari ini. Baiklah, seperti biasa dalam program koresponden bernama kita akan kongsikan berkaitan dengan perkembangan berita-berita semasa dan juga kita akan dengarkan laporan berita dari Biro Bernama di Perlis dan juga kita ke seberang tampak bersama dengan koresponden bernama di Singapura, Masita Ahmad, dan juga di hujung nanti kita nak bercakap tentang memahami penyakit jarang jumpa. Sebab apa? Sebab kita meraihkan Hari Kesihatan Sedunia yang disambut pada hari ini 7 April. Jadi anda jangan ke mana-mana. Baik, sebanyak 4.7 juta kenderaan dijangka berada di atas jalan raya di seluruh negara sempena Hari Raya Aidilfitri bulan depan. Kata Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Datuk Mat Kasim Karim. Beliau berkata ekoran jangkaan pertambahan kenderaan JSPT akan mengatur gerak seramai 6,559 pegawai dan anggota trafik di peringkat kontijen dan daerah bagi memastikan kelancaran serta keselamatan trafik. Cuti raya pada tahun ini agak panjang ya dan dijangka masyarakat akan mengambil peluang untuk beraya di kampung setelah 2 tahun kita semua ni tidak dibenarkan untuk berentas negeri bagi menyambut Aidilfitri nanti susulan COVID-19. Datuk Mat Kasim juga berkata seperti tahun-tahun sebelum ini, Ops Selamat 18 bertemakan Rumah Selamat, selamat sampai ke destinasi turut akan dilancarkan bermula pada 29 April hingga 8 Mei depan. Dan menurutnya lagi, ia akan memberi fokus kepada pencegahan jenayah pecah rumah dan meminimumkan kadar kemalangan jalan raya ketika musim perayaan nanti. Okey, kita balik ke perkembangan berita di Singapura. Hari ini genap 7 hari pembukaan sepadan antara Malaysia dan Singapura. Jadi terdapat beberapa pengumuman dikeluarkan di pihak negara Singapura. Jadi untuk mengetahuinya, kita bersama dengan koresponden bernama di Singapura, Masita Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Fazli. Ya, hari ini saya nampak ada wajah keceriaan. Kalau minggu lalu ada sedih sikitlah, sebab sikitlah kan, ada sentimental value. Okey. Jadi pada hari ini apa yang Puan Masita ingin kongsikan? Silakan. Ya Fazli, ada tiga dalam tempoh 7 hari seperti Fazli cakap tadi, ada 3 pengumuman lah yang saya kira agak penting. Juga berkaitan dengan Fazli sebutkan tentang Hari Raya, berapa banyak kereta akan balik ke kampung kan. Pada 1 hari bulan April, pada hari pembukaan sempadan itu, seramai 33,700 orang dibenarkan melepasi pusat pemeriksaan Woodlands dan Tuas setakat 5 petang Jumaat 1 April tersebut. Memberi pecahannya, penguasa Immigration dan Pusat Pemeriksaan atau ICA Singapura seramai 6,100 individu memasuki Singapura, manakala 27,600 orang dari negara itu merentasi sempadan ke Malaysia melalui jalan darat. Saya menyatakan tentang maklumat ini tentang penyalan darat ya, tidak berkaitan udara. Seramai 3,500 orang pula tiba di Singapura dengan menaiki bas, 1,600 dengan kereta dan 1,000 dengan motosikal. Sementara itu 9,400 dari Republik ini menaiki bas, 9,700 menaiki kereta dan 8,500 menaiki motosikal untuk ke Malaysia. Juga yang keduanya, ICA mengingatkan para pelawat yang memasuki Singapura melalui laluan darat dari Malaysia tidak perlu menunjukkan salinan fizikal sijil vaksinasi COVID-19 mereka. Apabila para pelawat menyerahkan kad ketibaan Singapura, rekod vaksinasi mereka akan disahkan dengan sistem Kementerian Kesihatan Republik ini. Pihak ICA mengeluarkan penjelasan mengenai perkara ini selepas mesej WhatsApp
tersebar tentang pengalaman seorang pelawat yang melalui salah satu pusat pemeriksaan darat. Mesej itu mendakwa para pelawat yang memasuki Singapura dikehendaki menyerahkan salinan fizikal rekod vaksinasi mereka. Juga yang ketiganya, pelawat jangka pendek ke Singapura, mungkin Fazli ada merancang untuk ke sini, boleh mendapatkan vaksin COVID-19 dan dos penggalak dengan tapi perlu dibayarlah mulai pertengahan April ini. Menurut Kementerian Kesihatan, butiran seperti harga dan senarai penyedia jabatan kesihatan yang akan menawarkan khidmat itu akan diumumkan pada waktu terdekat ini. Kementerian itu menggalakkanlah semua pelawat yang layak yang belum menerima dos penggalak supaya berbuat demikian apabila ditawarkan kepada mereka demi perlindungan lebih baik terhadap COVID-19 di Singapura. Itu saja laporan saya untuk minggu ini, Fazli. Okey, baik Kak Masita. Jadi sebenarnya ada banyak isu juga yang mungkin saya akan tanya, tapi itulah disebabkan kesedaran masa. Sebab apa? Isu apabila kerajaan Malaysia dah pun membuka sepadan ni, kan ada isu yang orang Singapura duk isi minyak RON 95 pula kan yang bersubsidi tu. Jadi itu juga merupakan isu yang mungkin kita boleh ketengahkan nanti di masa yang akan datang. Baik, terima kasih Masita Ahmad. Assalamualaikum. Okey, itu dia. Kita telah pun bersama dengan koresponden bernama di Singapura, Masita Ahmad, dan kita ingin berhenti berehat seketika dan sekembali nanti kita nak terus saja hubungi wartawan Biro Bernama di Perlis pula. Jadi anda jangan ke mana-mana. Walaupun rentas negeri dah dibenarkan, SOP kenalah jaga. Pak, boleh tutup muka. Dah buat ujian kendiri ke sebelum mulakan perjalanan? Gila bang. Abang! Aku tak peduli! Okey, kembali lagi bersama dengan saya Fazli Fuad dalam program Koresponden Bernama. Ini dia Fazli Fuad, jangan lupa undi ya. Okey, jadi kita nak terus saja pergi ke Perlis nak bercakap tentang fasa peralihan ke endemik. Sememangnya memberi 1000 kelegaan lah buat rakyat Malaysia dan juga tidak terkecuali juga buat golongan orang kurang upaya ataupun OKU yang rata-ratanya terkesan disebabkan COVID-19 ini. Mereka yang berniaga barang kraft tangan dikatakan tidak dapat menjual barangan mereka dan ini menyebabkan sumber pendapatan mereka terjejas ketika PKP tempoh hari kan. Jadi untuk laporan penuh kita nak hubungi wartawan Biro Bernama di Perlis, Nurul Syazwani Aziz. Assalamualaikum Syazwani. Waalaikumsalam. Okey, silakan dengan laporan anda di Perlis. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bernama TV. Fasa peralihan ke endemik yang berkuasa pada 1 April yang lepas memberi kelegaan kepada rakyat Malaysia, terutama golongan orang kurang upaya OKU yang rata-ratanya terkesan sebelum ini akibat beberapa kekangan dihadapi mereka. Seorang OKU penglihatan, Nur Jasmi Othman, 66 tahun, berkata, ketika negara dilanda pandemik COVID-19, hasil jualan kraft tangan rotannya merosot. Selain tempahan yang sebelum ini diterima, kira-kira 10 produk setiap bulan juga berkurang. Beliau turut menghadapi kesukaran untuk mendapatkan bekalan rotan bagi menghasilkan kraft tangan seperti bakul, dulang dan bingkai gambar. Namun, sejak kerajaan mengumumkan fasa peralihan ke endemik ini, keadaan sudah kembali seperti biasa dan sudah mula mendapat tempahan pelanggan dari Pahang, Kuala Lumpur dan Selangor. Turut berkongsi pengalaman seorang tukang urut OKU penglihatan, Remli Abbas, 63 tahun yang turut terkesan apabila perkhidmatannya terjejas disebabkan COVID-19. Katanya, bulan Ramadan ini mungkin tak ramai sangat orang datang untuk berurut, tetapi beliau yakin keadaan akan pulih seperti biasa dan pelanggan akan tetap datang semula selepas ini. Beliau hanya bergantung dengan wang bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat sebanyak RM450 Malaysia sebulan ketika tidak menjalankan perkhidmatan mengurut sebelum ini. Terdahulu,
Pada majlis yang dirasmikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, MAIPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur, turut diadakan sesi menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Yayasan Orang Buta Malaysia dengan Rumah Lavender bagi membantu golongan OKU di Perlis. Pengasas Rumah Lavender, Tuan Marja Tuan Mat berkata, pihaknya berharap kerjasama ini dapat membantu memasarkan produk OKU di Perlis secara lebih meluas bagi meningkatkan taraf ekonomi golongan berkenaan. Beliau berkata, selain itu, ia juga diharap dapat membantu menyediakan tenaga pakar bagi meningkatkan kemahiran golongan OKU dalam penyediaan produk mereka. Katanya, produk OKU ini tidak dapat dipasarkan secara meluas dan produksinya juga terhad. Jadi, kerjasama MOU ini dapat diharap bagi membantu OKU untuk lebih berjaya pada masa hadapan. Okey, itu saja laporan anda, Syazwani? Ya. Okey, baik. Terima kasih, Syazwani. Assalamualaikum. Baiklah, itu dia. Kita telah bersama dengan wartawan Biro Bernama di Perlis, Nurul Syazwani Aziz, bercakap tentang disebabkan kita dah pun berada dalam fasa endemik ini, bukan sahaja rakyat Malaysia, malahan golongan-golongan orang kurang upaya pun dapat menjadi pendapatan kembalilah selepas kerajaan membenarkanlah kan dah endemik ni kan. Jadi bolehlah berniaga semula. Baik, kita nak berhenti berehat seketika, tapi sebelum itu apa kata kita saksikan apa yang menjadi tajuk muka hadapan akhbar-akhbar tempatan di Sarawak dan kita kembali selepas ini. JKM. Saya Hafizan, boleh saya bantu? Sebenarnya macam ni. Okey, macam ni Puan. Pihak JKM ada menyediakan program PDK iaitu pemulihan dalam komuniti yang diuruskan oleh NGO. Jadi program ni khususnya adalah untuk OKU. Termasuklah Down syndrome dan juga masalah penglihatan. Terutamanya dari segi pemulihan. Apa lagi program-program yang disediakan dekat PDK tu? Semasa di PDK ni, pelatih biasanya akan mengikuti latihan pengurusan diri, mengira, melukis, terapi muzik, sukan dan juga rekreasi. Sekiranya anak puan ni menghadiri sesi pemulihan sekurang-kurangnya 8 hari dalam sebulan, beliau layak untuk menerima elang bulanan. Ya ke? Alhamdulillah. Sekiranya puan berminat, puan boleh menghubungi terus PDK berhampiran tempat puan lah, atau menghubungi pejabat kebajikan masyarakat daerah. Selain itu, sekiranya puan memerlukan maklumat lanjut berhubung perkhidmatan JKM, puan boleh melayari laman sesawang berikutlah: www.jkm.gov.my. Baiklah, bersempena dengan Hari Kesihatan Sedunia, kita terus saja nak bercakap tentang memahami penyakit jarang jumpa ini kan. Jadi kita nak memfokuskan ataupun nak meningkatkan kesedaran masyarakat umum tentang penyakit-penyakit jarang jumpa ataupun dalam bahasa Inggerisnya dipanggil sebagai rare disease. Kita mendefinisikan penyakit jarang jumpa sebagai keadaan yang jarang berlaku di mana ianya mengancam dan juga atau seperti menyebabkan ketidakupayaan yang kronik. Salah satu kriteria menunjukkan
menunjukkan penyakit jarang jumpa itu adalah penyakit itu harus mempunyai kekerapan berlaku ataupun prevalence kurang daripada 1 dalam 4,000 orang. Jadi maknanya memang jarang jumpa lah, seorang je dalam 4,000 tu kan. Jadi mutasi pada kod genetik pesakit adalah salah satu penyebab utama terjadinya penyakit jarang jumpa ini. Jadi hari ini di Koresponden Bernama kita nak bercakaplah tentang perkara ini. Jadi terus saja kita nak bersama dengan Profesor Dr. Zarina Abdul Latif, pakar perunding kanan, pediatrik dan genetik klinikal Fakulti Perubatan UKM. Profesor Dr. Zarina juga berkhidmat di Hospital Chancellor Tuanku Muhriz dan Hospital Pakar Kanak-kanak. Assalamualaikum, selamat pagi Prof. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi Prof. Terima kasih kerana sudi bersama kami di Koresponden Bernama pada hari ini. Jadi kita nak Prof kongsikanlah tentang jenis-jenis penyakit jarang jumpa ni dan apakah antara penyakit jarang jumpa yang paling banyak dihidapi di Malaysia ini sebagai permulaannya. Silakan Prof. Terima kasih saudara Fadli ya. Seperti yang telah dimaklumkan tadi ya, penyakit jarang jumpa ni adalah penyakit di mana kekerapannya adalah 1 dalam 4,000 ya. Itu adalah definisi di Malaysia. Dan di Malaysia juga pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ya telah menyenaraikan setakat ini 500 ya jenis penyakit jarang jumpa. Tetapi senarai ini perlu dikemaskinilah dari masa ke semasa ya, sebab bilangan penyakit ni sebenarnya antara 6,000 hingga 8,000 ya sebenarnya, tapi kita kena tengok apa yang lebih kerap berlaku di Malaysia ya. Jadi seperti yang saudari Fazli maklumkan tadi ya, ada yang kerap di luar Amerika Syarikat, mungkin tidak kerap di Malaysia. Jadi antara kategori penyakit jarang jumpa di Malaysia yang kerap berlaku adalah kategori penyakit genetik sindrom ya, dan juga penyakit genetik metabolik ya. Kami tidak ada lagi database atau registry yang kita pihak kementerian tengah membangunkan registry ni ya. Sebab kalau kita nak tahu yang mana betul-betul paling kerap, kita kena ada data yang accurate ya. Tetapi berdasarkan laporan dan penerbitan saintifik, antara penyakit yang agak kerap adalah yang penyakit sindrom seperti Marfan syndrome ya, osteogenesis imperfecta, Prader-Willi syndrome ya, dan juga spektrum penyakit-penyakit yang kita panggil inborn errors of metabolism ya. So itu adalah antara jenis-jenis penyakit yang kerap lah ya. Yes, itu antara sindrom lah kan untuk penyakit-penyakit jarang jumpa ni Prof. Okey, disebabkan penyakit-penyakit ini jarang jumpa ataupun jarang dihidapi dan dikenali oleh masyarakat umum, kita macam menganggap macam penyakit-penyakit ini sebagai macam ada kata orang tu macam badi, ada yang kata macam kenan ataupun mitos-mitos lah yang lain. Apa pandangan Prof tentang perkara ini? Ya, betul tu saudara Fazli. Ya, benda tu kerap timbul dan masih timbul, dan saya rasa ini adalah puncanya sebab sebelum ini ramai yang tidak tahu pun atau sedar wujudnya penyakit ni dan sebenarnya tidak tahu ya apa penyebabnya. Jadi bila kita tak tahu apa penyebabnya dan kita mulalah ya membuat andaian, tanggapan sendiri ya. Jadi the root of it is actually tidak ada pemahaman atau kurang pengetahuan mengenai penyebab sebenar ya. Dan seperti yang dimaklumkan tadi, walaupun tidak semua penyakit jarang jumpa ini ada unsur genetik, tetapi hampir 80% daripadanya diakibatkan oleh faktor atau kecenderungan genetik ya. Jadi ialah sebab sekarang ni teknologi terutamanya di bidang genetik ya semakin canggih ya. Jadi ada banyak penyebab yang sekarang kita tahu. Jadi mungkin dulu tak tahu. Jadi kita buat andaian lah masing-masing ya. Jadi pemahaman mengenai punca tu ya, itu yang penting lah ya. Pada saya lah ya. Ya, betul tu. Jadi kita ni tak bolehlah nak cakap sembarangan kan. Jadi kita perlu ada juga, ada juga info tentang perkara ini, penyakit jarang jumpa ini kan. Tapi
Prof telah pun mengatakan bahawa 80% penyakit ini disebabkan adalah kata orang tu faktor keturunan lah kan, pendek ceritanya. Okey, jadi bagaimana kita nak menghapuskan stigma masyarakat berkaitan penyakit jari jumpa ni agar mereka ni lebih faham dan juga menerima keadaan tersebut dengan hati yang terbuka. Mungkin ada di antara kita yang rasa macam aku ni ada penyakit lah. Macam penyakit aku ni, kau ada tak? Dia macam tertanya tau. Ya, kau ada macam aku, macam penyakit aku ni macam aku seorang je hidup. Kita nakkan masyarakat kita semua ni cakna tentang lebih memahami tentang penyakit jari jumpa ni. Bagaimana caranya, Prof? Ya, jadi I think Saudara Fazli pun dah bantu menjawab dah tu soalan tu sebenarnya. Kita harus lebih cakna. Kita kena cakna ya. Maksudnya mereka yang terlibatlah dalam perawatan ya, stakeholders ya. Doktor-doktor yang merawat ya, pihak kementerian ya. Perlu membantu dalam meningkatkan kesedaran, pemahaman dan pengetahuan mengenai penyakit-penyakit jarang jumpa ini ya. Jadi sebenarnya pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ya telah mengorak langkah ya sejak tahun 2019 lagi ya, di mana mereka telah membentuk national framework ya dalam cara menangani dan merawat penyakit jarang jumpa. Dan dalam national framework ni sebenarnya ada 4 jawatan kuasa ya yang telah ditubuhkan, dan salah satu daripadanya adalah jawatan kuasa yang melihat mengenai advokasi dan pendidikan. Ya, jadi seperti Saudara Fazli maklumkan, we need to be aware ya. When we are aware, kita lebih prihatin, kita lebih empathy ya mengenai apa masalah yang dihadapi oleh pesakit-pesakit yang mengalami penyakit jarang jumpa ini ya. Jadi kebelakangan ni pun juga ya ada banyak program ya, strategi ya. Sebagai contohnya Rare Disease Day adalah disambut pada 28 Februari setiap tahun secara umumnya. Jadi program-program sebegini kita harus mempertingkatkan, bukan saja pada hari yang tertentu tetapi dia terus kena continue lah ya. Ya. Ya, betul. Kita harus bercakap tentang perkara ini sekerap mungkin lah. Bukan sahaja untuk hari Rare Disease pada 28 Februari ataupun pada hari ini kan. Okey, tadi kita dah pun bercakap tentang skop yang agak besar juga tentang masyarakat yang harus mengetahui tentang penyakit ini. Tapi kita nak kecilkan, mungkin ada di antara ibu bapa yang anak mereka menghidapi penyakit jari jumpa ni. Apa peranan ibu bapa kepada anak-anak mereka ini, dan apa pula peranan ibu bapa kepada anak mereka yang normal supaya tidak asing dengan pengetahuan tentang penyakit jari jumpa ini, Prof? Ya, jadi bagi ibu bapa yang ada anak yang ada penyakit jarang jumpa, pemahamanlah mengenai penyakit itu adalah penting ya. Jadi bila mereka memahami, dan saya tahu ya, a lot of these parents that I've come across memang arif lah ya. They are even more well informed kadang-kadang ya daripada doktor yang bukan pakar utama yang merawat ya. Jadi apabila ibu bapa memahami dengan terperinci mengenai masalah yang boleh dihadapi, dan mereka akan membantulah memberi sokongan perawatan secara menyeluruh lah ya. Bagi itu untuk kanak-kanak yang mengidap dalam keluarga. Tapi kita kena ingat ya, bagi adik-beradik mereka pula yang bukan mengidap penyakit jarang jumpa, mereka masih, kita kena ingat mereka ni adalah ahli keluarga yang sama ya. Jadi kita tak boleh lupa ya, mereka juga perlu diberi pemahaman lah dalam konteks mesra kanak-kanak ya. Maksudnya mungkin kalau adik dia hanya umur 4-5 tahun ya, kita masih boleh beritahu kenapa abang atau kakak dia ada masalah sebegitu, supaya dia memahami dan dia tak rasa dia tak menyendiri lah ya. Jadi mungkin kita boleh minta diorang bantu bila ingatkan bila nak ambil ubat ke ya, benda-benda sebegitu ya. Sebab kita kena ingat mereka juga adalah part of the same family ya. Jadi mereka juga ada keperluan sendiri yang ibu bapa masih harus ingatlah ya mengenai hal itu ya. Jadi pemahaman dalam ahli keluarga tu sendiri sangat mustahak.
Itulah, kita harus kata orang tu nak melayan tu sama rata lah kan. Jangan kita nak tirikan adik-adik yang lain kan yang mengalami penyakit ini. Baik, kita ada seminit lagi ni Prof. Banyak sebenarnya soalan tapi seminit lagi ni Prof. Mungkin Prof boleh compactkan apakah mungkin konklusinya, harapan, pesanan Prof tentang penyakit jarang jumpa ini. Silakan Prof. Okey, jadi penyakit jarang jumpa ni walaupun jarang ya, kita kena ingat ya, we have to provide universal health coverage ya. Jadi kita tidak boleh tinggalkan pesakit-pesakit yang ada penyakit jarang jumpa ini. Jadi walaupun pihak Kementerian Kesihatan telah ada national framework dan telah kini dalam proses membuat registry, apa yang kita harus buat sekarang adalah memperkasakan strategi dalam perawatan secara menyeluruh ya, baik dari segi infrastruktur, diagnosis, aspek keuangan supaya semua pesakit ini juga dapat dirawat ya dan mendapat akses secara saksama seperti pesakit-pesakit lain juga ya. Itulah harapan ya pesakit-pesakit ini ya. Baik, we have to speak as one together. Yes. Betul. Kita harus bersama-sama lah kan untuk menyokong pesakit-pesakit ini kan. Jadi kepada anda semua yang mungkin mengalami masalah-masalah ini, segeralah berjumpa dengan pakar. Mungkin ada rawatan-rawatan susulan ya untuk nak memberikan kesembuhan kepada penyakit-penyakit yang kita alami itu kan. Okey, baik, terima kasih Prof di atas masa yang diberikan. InsyaAllah kita akan hubungi semula untuk bercakap tentang banyak lagi perkara berkaitan dengan kesihatan. Baik, terima kasih Prof. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Sama-sama. Ya, baik. Itu dia, kita telah bersama dengan Profesor Dr. Zarina Abdul Latif, pakar perunding kanan, pediatrik dan genetik klinikal PPUKM. Jadi nampaknya koresponden Bernama telah pun sampai ke hujungnya dan anda semua jaga kesihatan diri anda bersempena dengan Hari Kesihatan Sedunia. Kita jumpa lagi nanti. Assalamualaikum. Pasukan Tidak Balas Kecemasan Pertahanan Awam, Saidat Keluarga Malaysia, ditubuhkan pada 16 Mac 2006. Ia berfungsi sebagai pasukan tidak balas awal di kalangan komuniti untuk sebarang kejadian kecemasan dan bencana sebelum pasukan penyelamat utama tiba. Sasaran Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM, ialah menubuhkan Saidat Keluarga Malaysia di setiap 222 parlimen pada tahun 2022. Sasaran awal 100 hari pertama telah tercapai dengan penubuhan 44 pasukan. Peka dengan bencana yang mungkin berlaku di tempat anda. Sediakan beg ready to go anda yang mengandungi whistle, lampu suluh, kit perubatan kecemasan, power bank, kit kebersihan, tuala, air minuman, makanan tin, dokumen penting dan wang tunai. Jom sertai Saidat Keluarga Malaysia di tempat anda. Keluarga Malaysia siap siaga bencana. Pendermaan darah adalah amalan mulia yang boleh menyelamatkan nyawa seseorang. Namun tidak semua orang boleh menderma darah. Adakah anda layak untuk menderma darah? Anda layak menderma sekiranya sihat tubuh badan, berumur 17 hingga 60 tahun untuk penderma baru. Had kelayakan umur maksima bagi penderma darah tetap adalah 70 tahun.
berat badan 45 kg ke atas, telah makan sebelum menderma, tidur melebihi 5 jam, tahap hemoglobin 12.5 gram per desiliter bagi wanita, manakala 13.5 gram per desiliter bagi lelaki. Pendermaan setiap 3 bulan bagi darah utuh dan pendermaan setiap 1 bulan untuk darah aferesis. Anda tidak boleh menderma darah jika anda satu darah boleh menyelamatkan 3 nyawa. Jadilah adiwira dengan menderma darah, mempromosi kepentingan darah dan menganjurkan kempen derma darah. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Buletin bernama bersama dengan saya, Fazli Fuad. Kerajaan negeri akan memaklumkan kepada kedutaan mengenai status operasi pencarian 4 penyelam warga asing yang hilang di Pulau Tokong Sanggol dari semasa ke semasa. Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi berkata, buat masa ini, op cari lamat telah bermula 7 pagi tadi melibatkan seramai 90 anggota dan pegawai pelbagai agensi termasuk 30 penyelam dan 18 aset. Dato' On Hafiz turut menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada Sultan Johor, Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar atas kurniaan baginda meminjamkan 2 bot milik baginda untuk op cari lamat. Beliau berkata pejabat daerah Mersing akan memperhalusi prosedur operasi standard dan melihat kepada langkah-langkah keselamatan yang sesuai agar insiden seperti ini tidak berlaku lagi. Dalam kejadian semalam, 4 penyelam warga asing dilaporkan hilang ketika menyelam di perairan Pulau Tokong Sanggol, kira-kira 9 batu nautika dari Tanjung Leman, Mersing. Dalam perkembangan terbaru, salah seorang penyelam yang hilang, warga Norway yang juga jurulatih selam Kristin Grodem, 35 tahun, ditemukan selamat dan tiba di Stadium Mersing kira-kira 12.05 tengah hari menaiki helikopter dari unit udara APMM sebelum dihantar ke Hospital Mersing bagi menerima rawatan lanjut. Identiti 4 penyelam warga asing yang dilaporkan hilang ketika melakukan latihan menyelam di Pulau Tokong Sanggol di Mersing, Johor semalam sudah dikenal pasti. Identiti mangsa yang dilaporkan itu termasuk 2 beranak. Mereka adalah lelaki warga Britain, Adrian Peter, 46 tahun, bersama anaknya warga Belanda, Nathan Renzi, 14 tahun. Seterusnya, wanita warga Perancis, Alexia Alexandra, 18 dan seorang lagi wanita yang juga jurulatih penyelam dive master dari Norway, Kristin Grodem, 35 tahun. Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi berkata, semua penyelam itu mempunyai lesen menyelam dan berpengalaman. Lebih banyak pusat visa India akan dibuka di Malaysia termasuk di Sabah dan Sarawak. Ketua Pusat Visa India di Malaysia, Tangga Velu Kupusami berkata ia berikutan peningkatan jumlah pemohon visa setiap hari ke Pusat Visa India di Bukit Damansara, Kuala Lumpur sejak pembukaan semula sepadan negara pada 1 April. Selain di Sabah dan Sarawak, kerajaan negara itu juga merancang untuk membuka beberapa lagi pusat di Semenanjung. Tangga Velu berkata terdapat keperluan untuk lebih banyak pusat visa India dibuka untuk pelancong Malaysia sejak sempadan negara dibuka 1 April, susulan ramai yang hadir membuat permohonan visa. Selain itu, terdapat lonjakan dalam yuran permohonan visa berikutan kerajaan India mengenakan bayaran sebanyak $100 Amerika untuk sebuah pelancong ke India. Currently, the application from 1st April, the visa fee for the tourist visa fee is RM435 for 1 year multiple entry.
The gratis visa, which was earlier given free visa, it is only for 1 month single entry. Whereas this 1 year multiple entry is 435. You have a number of visits you can go within the 1 year. Sementara itu mengulas mengenai e-visa, Tangga Belu berkata, rakyat Malaysia tidak boleh membuat permohonan menerusi platform dalam talian yang hanya 156 negara yang diberi keistimewaan untuk berbuat demikian buat masa ini. Seramai 252,730 pengembara direkodkan masuk dan keluar Malaysia sejak pembukaan pintu sepadan negara pada 1 April hingga Isnin lalu. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Seri Khairul Zaimi Daud berkata jumlah itu direkodkan melalui pintu masuk utama negara iaitu di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, KLIA 2, Bangunan Sultan Iskandar BSI dan Kompleks Sultan Abu Bakar KSAB di Johor. Jumlah kemasukan dan keluar pelawat juga direkodkan di pintu masuk Padang Besar Perlis, Bukit Kayu Hitam Kedah, Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu Sabah, Lapangan Terbang Antarabangsa Kuching dan pintu masuk Sungai Tujuh Sarawak. Daripada jumlah itu, 126,352 adalah ketibaan dan 28,301 berlepas, membabitkan warga negara Malaysia, manakala 55,121 ketibaan dan 42,916 berlepas, membabitkan pengembara warga asing. Pelawat tertinggi direkodkan dari 5 negara iaitu Singapura seramai 65,165, Thailand 7,841, Indonesia 5,173, India 2,477 dan United Kingdom 1,485. Dalam pada itu, Khairul Zaimi turut menjelaskan bahawa pengeluaran pasport antarabangsa Malaysia juga mencatatkan peningkatan mendadak yang mana bagi tempoh 1 hingga 4 April 2022 sebanyak 12,923 naskah pasport dikeluarkan di semua pejabat imigresen seluruh negara. Jumlah pasport dikeluarkan dijangka terus meningkat berikutan orang awam memanfaatkan pembukaan sepadan bagi tujuan melancong ke luar negara dan mengerjakan umrah. Katanya dalam tempoh 1 April hingga Isnin lalu, pergerakan keluar masuk warga asing mencatatkan peningkatan 76.4%, manakala pengeluaran pasport meningkat 38.2% berbanding tempoh sama pada Mac 2022. Faktor kekurangan tenaga kerja serta pelaksanaan sistem layan diri di stesen minyak mengakibatkan pemantauan terhadap pembelian minyak petrol bersubsidi RON 95 oleh kenderaan milik warga asing sukar dilakukan. Selain tiada sebarang tindakan dikenakan kepada warga asing yang melakukan kesalahan tersebut, menyebabkan rata-rata mereka semakin berani mengambil kesempatan mengisi minyak bersubsidi itu. Menurut Presiden Persatuan Pengusaha Stesen Minyak Malaysia PDAM, Datuk Khairul Anwar Abdul Aziz, amat sukar untuk pihaknya memantau secara keseluruhan dengan tenaga kerja yang terhad di samping penggunaan sistem layan diri yang menggunakan pembayaran tanpa tunai. Dan kami pula di bawah sistem akta layan diri. So bila akta layan diri ini sebenarnya orang kami di luar untuk memantau tertakut ada apa-apa kejadian kebakaran ke apa untuk kita tolong. Jadi katakanlah ada 12 pam. Tapi kami ada 1 atau 2 orang saja di luar. Kadang-kadang perlu bersihkan lantai, kadang-kadang pelanggan minta untuk lap tingkap. Jadi kekangan kami adalah orang tak cukup untuk memantau sentiasa terlebih. Beliau turut menegaskan tindakan tegas perlu diambil bagi mereka yang melakukan kesalahan sama ada dari pengusaha stesen minyak itu sendiri atau warga asing. Orang yang membuat kesalahan tu akan didenda. Kalau dia orang didenda, mungkin dia orang dihalang masuk ke Malaysia ke apa ke untuk beberapa bulan, saya percaya perkara ini akan amat berkurang berlaku sebab orang takut. Sekarang ni dia orang tak didenda dan yang didenda adalah kami. Beliau turut mencadangkan pelaksanaan aplikasi atau laman web perlu dilaksanakan segera bagi memudahkan orang ramai membuat laporan berkaitan isu berkenaan. Malah beliau turut menyarankan untuk menyekat secara langsung terhadap warga asing yang melakukan pembayaran tanpa tunai menggunakan kad debit atau kredit dengan tiada pilihan untuk pembelian minyak RON 95 itu. Beliau turut meminta kerjasama orang ramai menghubungi secara terus kepada juruang stesen minyak agar dapat segera menghentikan penjualan tersebut secara serta-merta.
Amalan menderma darah mampu memupuk nilai murni dan tanggungjawab dalam diri sendiri serta masyarakat. Dengan menderma darah, ia memberikan sinar kepada mereka yang memerlukan. Berikan sokongan anda. Jadilah penderma darah. Kembali di Buletin Bernama, individu yang pernah dijangkiti COVID-19 mempunyai risiko lebih tinggi untuk mengalami darah beku yang serius hingga 6 bulan selepas dijangkiti walaupun mengalami gejala ringan. Menurut kajian terbaru dalam jurnal perubatan BMJ, dapatan sebelum ini menunjukkan COVID-19 meningkatkan risiko darah beku, namun kajian terbaru dalam jurnal perubatan BMJ menunjukkan berapa lama ancaman itu boleh berlarutan. Kajian mendapati individu yang menghidap COVID-19 mempunyai risiko embolisma pulmonari lebih tinggi, pembekuan darah yang menyekat arteri dalam paru-paru sehingga 6 bulan selepas mendapat jangkitan tersebut. Kajian itu juga mendapati pesakit COVID-19 berisiko tinggi mengalami pembekuan darah pada urat dalam biasanya di bahagian kaki sehingga 3 bulan selepas dijangkiti COVID-19. Berdasarkan kajian yang disesuaikan dengan pelbagai faktor, mereka mendapati peningkatan 33 kali ganda dalam risiko embolisma pulmonari bagi mereka yang mempunyai COVID-19 serta peningkatan 5 kali ganda untuk trombosis urat dalam. Angka kes sembuh COVID-19 yang direkodkan di Malaysia semalam mengatasi jumlah kes baharu dengan 21,029 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kes baharu pula kekal di bawah paras 15,000 untuk 5 hari berturut-turut. Daripada kes baharu yang dicatatkan semalam, 564 kes dimasukkan ke hospital dengan 221 kes atau 39.2% adalah kategori 3, 4 dan 5, manakala 343 kes atau 60.8% kategori 1 dan 2. Mengenai penggunaan fasiliti kesihatan khusus bagi kes COVID-19, Dr. Nur Hisham berkata hanya Selangor mencatat peratusan pengisian 50% atau lebih bagi penggunaan katil unit rawat terapi setakat semalam iaitu 55%. Bagi pengisian katil di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC, tiada negeri yang merekodkan peratusan pengisian melebihi 50%. Beliau berkata pesakit COVID-19 yang memerlukan alat bantuan pernafasan menurun kepada 122 pesakit dengan peratusan penggunaan ventilator adalah 14%. Sementara itu, Dr. Nur Hisham berkata tiada kluster baharu direkodkan, menjadikan jumlah yang aktif kini 151 kluster. Perakuan dan penandaan MS Sirim bagi pelitup muka bukan perubatan yang akan dikuatkuasakan mulai 4 Julai depan diharap tidak akan menyebabkan kenaikan harga produk itu di pasaran. Pakar Kesihatan Awam, Epidemiologi dan Biostatik Universiti Putra Malaysia, Profesor Madya Dr. Malina Osman berkata, ini kerana sesuatu produk yang perlu mendapat verifikasi atau disahkan oleh agensi tertentu, ada kalanya harganya juga akan menjadi mahal. Keputusan kerajaan menerusi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HCP ini memang baik bagi memastikan keselamatan individu dari dijangkiti COVID-19 selain mengelakkan lambakan pelitup muka yang tidak berkualiti di pasaran. Pewartaan ini adalah wajar dan sepatutnya dilaksanakan lebih awal dan berharap penguatkuasaannya perlu menjurus kepada pengurusan kawalan wabak dan bukannya memberi beban kepada peniaga atau pengguna. Mengulas lanjut, Profesor Madya Malina berkata sekiranya berlaku peningkatan harga, ia sudah pasti memberi kesan kepada pengguna kerana pelitup muka kini merupakan keperluan asas yang digunakan secara harian. Sementara bagi peniaga, mereka mungkin akan mengalami kerugian sekiranya stok pelitup muka sedia ada tidak dapat dihabiskan sehingga tempoh penguatkuasaan 4 Julai depan. Beliau mengulas ketetapan KPDN-HCP pada Selasa bahawa semua penghilang dan pengimport pelitup muka bukan perubatan perlu membuat permohonan perakuan serta penandaan MS Sirim daripada Sirim QAS International Sdn Bhd berkuat kuasa 4 Julai depan.
Bandar Shanghai mengedarkan berjuta-juta kotak ubat tradisional Cina ataupun singkatannya TCM seperti produk herba dan kapsul selesema kepada penduduk yang dikatakan mampu untuk merawat COVID-19. Ibu kota komersial China kini di bawah perintah berkurung yang berpanjangan melaporkan lebih 17,000 jangkitan COVID-19 baru semalam, termasuk 311 kes bergejala dalam kalangan lebih 26 juta penduduk. Beberapa penduduk memberitahu mereka menerima ubat selesema percuma iaitu Linhua Qingwen daripada Jawatankuasa Kejiranan dalam beberapa minggu kebelakangan ini. Beberapa yang lain dijangkiti COVID-19 berkata mereka mendapat ubat tradisional Cina itu untuk dilarutkan dalam air panas. Dalam pada itu, menurut Presiden Hospital Shouguang Bandar Shanghai, kira-kira 98% pesakit COVID-19 Shanghai sedang mengambil rawatan ubat tradisional Cina. Pihak berkuasa kesihatan Cina mengesyorkan beberapa ubat dan ramuan TCM seperti Linhua Qingwen untuk digunakan oleh pesakit COVID-19 walaupun kekurangan data klinikal yang boleh dipercayai mengehadkan penggunaannya di luar negara. Pada tahun 2020, Pentadbiran Makanan dan Ubat-Ubatan Amerika Syarikat FDA memberi amaran kepada Landor Linhua Qingwen untuk berhenti menjualnya sebagai rawatan COVID-19. Seorang bekas eksekutif niaga tani Pertubuhan Peladang Kawasan PKK didenda RM8,000 atau penjara 6 bulan di Mahkamah Session Shah Alam kerana gagal melaporkan suapan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau polis berhubung suapan cek tunai bernilai RM5,000 7 tahun lalu. Muhammad Jazid Ahmad Jani, 52 tahun, mengaku bersalah atas pertuduhan itu yang dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Rozilah Saleh. Mengikut kertas pertuduhan, beliau sebagai eksekutif niaga tani di Kelang ketika itu diberikan suapan cek tunai RM5,000 yang telah ditunaikannya sebagai dorongan membantu sebuah syarikat mendapatkan kerja pembekalan baja cecair organik 5,000 liter bagi input pertanian PKK daerah itu bernilai RM143,100. Muhammad Jazid melonggar peruntukan Seksyen 16(A) Akta SPRM 2009 iaitu tidak melaporkan pemberian suapan kepada SPRM atau polis berhubung penerimaan cek tunai itu pada 21 Julai 2015. Tertuduh juga melanggar Seksyen 25(1) Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 25(2) Akta sama iaitu jika sabit kesalahan boleh didenda tidak lebih RM100,000 atau penjara tidak lebih 10 tahun atau kedua-duanya. Muhammad Jazid yang tidak diwakili peguam merayu untuk mengurangkan denda. Namun Timbalan Pendakwa Raya Fadli Abdul Wahab memohon mahkamah mengenakan hukuman setimpal dengan menyatakan kepentingan awam mengatasi kepentingan individu. Seorang peternak kambing didenda RM5,000 oleh Mahkamah Magistrate Bukit Mertajam selepas melakukan kesalahan memindah 25 ekor kambing jantan hidup tanpa kebenaran Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri Pulau Pinang Mac lalu. Magistrate Muhammad Harith Muhammad Mazlan menjatuhkan hukuman itu setelah si Soma Sumdaram, 62 tahun, mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan oleh jurubahasa. Soma Sumdaram didakwa memindahkan 25 kambing jantan hidup di Jalan Macang Bubuk Bukit Mertajam menggunakan lori tanpa kebenaran bertulis dari pengarah Jabatan Perkhidmatan Veterina atau mana-mana pihak berkuasa veterina. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di bawah Perintah 4(1)(A, Perintah Haiwan Kawalan dan Pembasmian Contagious Abortion serta Penyakit Kuku dan Mulut 2003, Perintah bawah Subsection 36(1)(C)(I), Akta Binatang 1953 yang membawa hukuman denda tidak melebihi RM15,000. Soma Sumdaram yang tidak diwakili peguam sebelum itu memohon mahkamah menjatuhkan hukuman denda minimum kerana ini kesalahan pertama sepanjang 45 tahun menternak kambing. Magistrate kemudian memerintah tertuduh dilucutkan hak hasil jualan 25 ekor kambing itu berjumlah RM7,500 manakala lori akan dikembalikan selepas denda dibayar.
Bertemu kembali, 11 persatuan berkaitan sawit menggesa kerajaan menangguhkan pelaksanaan gaji minimum bulanan RM1,500 yang berkuat kuasa 1 Mei ini. Menurut kenyataan kumpulan persatuan itu semalam, kenaikan gaji minimum 36% merupakan kenaikan besar bagi peladang sawit di kawasan luar bandar yang masih dalam tempoh pemulihan daripada pandemik COVID-19. Menurut kesemua persatuan itu, pada masa sama, pihak penanam juga menghadapi situasi kerugian tanaman, kekurangan pekerja dan kos pengeluaran lebih tinggi. Pada masa ini, gaji minimum di 57 bandar dan bandar kecil di seluruh negara ditetapkan pada RM1,200 sebulan dan RM1,100 bagi kawasan luar bandar. Justeru, persatuan-persatuan itu percaya akan berlaku kesan susulan ke atas seluruh kos pengeluaran yang tidak boleh ditarik balik apabila had gaji minimum baharu diperkenal. Semua persatuan itu menegaskan pendekatan yang betul seharusnya melibatkan penglibatan pihak berkepentingan inklusif di bawah Majlis Perundingan Gaji Negara NWCC untuk mencari keseimbangan yang tepat antara kebajikan pekerja dan kesan ke atas majikan. Kumpulan itu berpandangan peladang beroperasi pada kos input yang sangat tinggi pada masa ini berikutan harga baja meningkat selain kimia pertanian dan bahan api. Dawaan bekalan telur ayam di negeri Pulau Pinang semakin berkurangan sejak minggu lepas tidak benar. Sebaliknya, ia mencukupi. Berdasarkan pemantauan, bekalan telur ayam mencukupi sepanjang bulan Ramadan ini terutama untuk menampung permintaan tinggi daripada peniaga dan pengusaha kuih raya. Menurut Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Pulau Pinang, pihaknya tidak menerima sebarang aduan berkenaan kekurangan bekalan telur ayam dan ayam. Kawal apa yang sepatutnya bahan-bahan mentah sebenarnya telah dikawal oleh pihak kerajaan lah. Contoh telur, ayam, ya, mana harga kita telah kawal, jadi tidak ada sebab untuk peniaga menaikkan harga. Muhammad Rizwan mengulas laporan akhbar menyebut pemborong telur ayam di Pulau Pinang mula resah memikirkan tentang sumber bekalan itu dikatakan semakin berkurangan sejak minggu lepas sehingga tidak dapat memenuhi permintaan separuh daripada pelanggan tetapnya. Terdahulu, Muhammad Rizwan menyertai ops pantau di Bazar Ramadan Masjid Perdas malam. Beliau juga berkata pihaknya tidak menerima sebarang aduan berhubung kenaikan harga ayam yang ditetapkan RM8.90 sekilogram seperti berlaku di beberapa negeri lain ketika bulan Ramadan ini berikutan permintaan tinggi daripada pengguna. Penolong editor meja Berita Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama Nur Ashikin Abdul Aziz menerima anugerah daripada Khazanah Nasional Berhad bagi Khazanah Wolfson Press Fellowship 2022. Dengan anugerah itu, Nur Ashikin, 36 tahun, akan mengikuti latihan 10 minggu fellowship di Wolfson College, Cambridge University, United Kingdom dari 16 April hingga 26 Jun. Nur Ashikin yang menerima anugerah daripada Pengarah Urusan Khazanah, Datuk Amirul Faisal Wan Zahir berharap dapat berkongsi ilmu yang diperoleh di samping menyumbang lebih banyak lagi kepada Bernama menerusi penulisannya. Amerika Syarikat semalam mengenakan sekatan tambahan ke atas Rusia dengan menyasarkan institusi kewangan utama serta 2 anak perempuan Presiden Rusia, Vladimir Putin. Menurut laporan dikeluarkan White House, Amerika akan mengenakan sekatan penuh ke atas institusi kewangan terbesar Rusia iaitu Sberbank dan bank swasta terbesar Alfa Bank membekukan aset serta melarang rakyat Amerika menjalankan perniagaan dengan pihak berkaitan. Presiden Joe Biden akan menandatangani perintah eksekutif melarang pelaburan baharu di Rusia oleh rakyat Amerika bertujuan memastikan daya saing global Rusia terus lemah. Rakyat Amerika juga tidak lagi dibenarkan menjalankan transaksi perniagaan dengan perusahaan besar milik Rusia. Jabatan Perbendaharaan bakal mengeluarkan senarai entiti berkenaan. Sekatan penuh turut dikenakan ke atas 2 anak perempuan Putin, isteri dan anak perempuan Menteri Luar Sergei Lavrov, Perdana Menterinya Mikhail Mishustin serta bekas Presiden dan bekas Perdana Menteri Dmitry Medvedev yang kini Timbalan Pengerusi Majlis Keselamatan Rusia. Individu terbabit akan disenarai hitam daripada sistem kewangan dan pentadbiran Biden
serta pembekuan aset yang dimiliki di Amerika. Jabatan Perbendaharaan pada Selasa menyekat Rusia membuat pembayaran hutang dengan menggunakan dolar Amerika menerusi institusi kewangan negara itu mengakibatkan kerajaan Rusia sukar memenuhi kewajipan kewangannya. Namun Washington dan sekutunya masih membenarkan syarikat barat beroperasi di Rusia dalam sektor berkaitan bagi mengurangkan kesan negatif pada rakyat. Seramai 632,382 warga Ukraine memasuki Romania sejak konflik melanda. Menurut Inspektorat Am Polis Sempadan IGPF, seramai 7,524 warga Ukraine melarikan diri ke Romania, meningkat sebanyak 4.6% berbanding hari sebelumnya. Kira-kira 4,305 daripadanya masuk melalui sempadan Ukraine, manakala 1,553 pelarian lagi masuk menerusi sempadan Moldova. Lebih 4.24 juta rakyat Ukraine telah melarikan diri ke negara lain, manakala lebih 7.1 juta lagi hilang tempat tinggal. Menurut Anggaran Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, sekurang-kurangnya 1,480 orang awam terbunuh, termasuk 167 kanak-kanak dan 2,155 cedera di Ukraine sejak Rusia melancarkan operasi ketenteraannya pada 24 Februari. Selain itu, sebanyak 927 kemudahan pendidikan rosak dengan 83 daripadanya musnah sama sekali. Konflik Rusia-Ukraine mencetuskan kemarahan antarabangsa dengan Kesatuan Eropah, Amerika Syarikat dan United Kingdom mengenakan sekatan kewangan ke atas Moskow. Baik, dengan berita itu sekian buletin bernama untuk waktu ini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Pusat Kehidupan Berdikari atau Independent Living Centre ILC menyediakan perkhidmatan sokongan untuk membantu OKU agar dapat hidup berdikari di dalam masyarakat. ILC membantu OKU menerusi perkhidmatan pembantu peribadi seperti membantu OKU mengurus diri, membawa OKU ke hospital atau pasaraya. Jom kita. Jom. Perkhidmatan kaunseling rakan pembimbing oleh OKU kepada OKU seperti memberikan suntikan motivasi, memupuk keyakinan diri dan perkongsian masalah. Tidak lupa juga program Hidup Berdikari yang bertujuan untuk memberi semangat kepada OKU dan keluarga OKU untuk berdikari dan menyesuaikan diri di dalam masyarakat. OKU yang ingin mendapatkan perkhidmatan ILC boleh menghubungi ILC berkenaan. Sila layari laman web www.jkm.gov.my. Orang kurang upaya adalah mereka yang mempunyai kekurangan jangka panjang. Terdapat 7 kategori OKU, iaitu fizikal, penglihatan, pendengaran, pertuturan, mental, pembelajaran dan pelbagai. Permohonan pendaftaran OKU boleh dibuat secara fizikal atau dalam talian. Mudah je kan? Terdapat 32 kemudahan dan keistimewaan sebagai OKU berdaftar dari pelbagai agensi. Antaranya, pengecualian bayaran pasport, pelepasan cukai pendapatan, keutamaan semasa pemberian vaksin COVID-19, kaunter khas OKU,
dan sebagainya. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang oku.jkm.gov.my. Selamat pagi. Kita bersama lagi dalam ruang bicara yang kami bawakan kepada anda tentunya di Bernama TV, dan sudah tentulah hari ini juga kita memilih satu lagi topik yang cukup relevan sebenarnya dengan perkembangan semasa untuk kita sembang-sembang bersama dengan tiga tetamu melalui kemudahan stream. Ya, baiklah, topik yang kita pilih hari ini di ruang bicara ialah hidup perlu diteruskan, data COVID-19 sebagai panduan. Baiklah, kita ada, macam saya sebut, tiga tetamu yang cukup hebat sebenarnya untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan isu ini. Jadi kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih buat pertama kalinya muncul bersama kita di ruang bicara ini yang berbahagia Profesor Madya Dr. Syamsul Bahari Syamsuddin yang merupakan pakar pengurusan risiko kesihatan persekitaran dan pekerjaan Universiti Malaysia Sabah ataupun UMS. Assalamualaikum Dr. Syamsul. Waalaikumsalam. Syakawi, apa khabar? Ya. Baik, alhamdulillah. Prof sihat ya? Alhamdulillah, kalau di Sabah alhamdulillah sihat-sihat. Cuma kami ni belah-belah petang sekarang ni, hujan-hujan lah hari ni. Oh, tapi apa pun saya suka, macam saya sebut tadi lah, saya suka rambut Prof tu. Hebat sebenarnya orang Sabah ni lah. Allahu Akbar. Terima kasih, Syarawi. Ya. Baik, kita ada seorang lagi tetamu yang sering muncul bersama dengan kita, iaitu Dr. Muhammad Ruslan Rosnon yang merupakan Ketua Jabatan Sains Kemasyarakatan dan Pembangunan di Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia. Jadi Dr. Ruslan, apa khabar? Khabar baik, saudara Syakawi, apa khabar? Selamat berpuasa. Ya, itulah dia. Selamat berpuasa juga kepada Dr. Ruslan. Dan seorang lagi tetamu yang juga pernah muncul bersama kita sebenarnya di ruang bicara ini. Jadi kita ingin mengalu-alukan dan mengucapkan selamat datang semula melalui kemudahan StreamYard ini kepada yang berbahagia, Encik Azhari Wahid yang dari Akademi Usahawan Mikro. Jadi Azhari, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Assalamualaikum semua. Selamat berpuasa untuk Syakawi. Ya, sama-sama kita. Kita mengucapkan kita mengalu-alukan sebenarnya kemunculan buat pertama kalinya Profesor Madya Dr. Syamsul bersama kita di ruang bicara ini. Jadi adil lah kalau kita mulakan dulu bersama dengan Profesor Madya Dr. Syamsul. Dan kita tahu doktor, sesuatu yang cukup menggembirakan rakyat Malaysia sekarang ini ialah apabila kita beralih daripada fasa pandemik kepada fasa peralihan endemik. Dan itu berarti bahawa sama ada kita suka ataupun tidak, kita mesti hidup bersama dengan virus COVID-19, living with COVID-19, dan itu satu hakikat yang terpaksa dan mesti kita tempuhi, dan sudah tentulah ianya memerlukan kekuatan yang luar biasa sebenarnya daripada rakyat Malaysia secara keseluruhannya untuk menghadapi ketika berada di fasa peralihan endemik ini. Tapi pada pandangan Dr. Syamsul Bahari sendiri, apakah ini satu keputusan yang tepat sebenarnya dibuat oleh kerajaan kita sendiri apabila kita beralih daripada pandemik, daripada fasa pandemik kepada fasa endemik itu secara pribadinya? Prof. Baik, Syakawi, begini untuk perkongsian kita pada malam ini jadi kalau ditanya dengan saya sama ada ianya bertepatan, bersesuaian atau tidak kita bergerak memasuki fasa peralihan endemik, mahu tidak mahu memang kita kena memasuki fasa ini sebelum kita bergerak masuk ke endemik, di mana kita berada ataupun hidup bersama-sama dengan varian ataupun virus ini. Jadi persoalan dia sama ada kita bersedia atau tidak. Bersedia atau tidak seperti mana yang Syakawi cakapkan tadi, kita perlu teruskan juga. Cuma kita perlu kena lebih sensitif dan faham tentang isu-isu semasa yang berkaitan dengan COVID-19 ini.
maklumat, data yang tepat sangat penting untuk kita sama-sama bergerak memasuki fasa endemik nanti. Di dalam fasa peralihan endemik ini, kalau boleh saya kongsikan di sini, Syakawi, kita rakyat kena betul-betul berdisiplin, mempunyai motivasi yang tinggi, pengetahuan yang mencukupi berkaitan dengan virus COVID-19. Dan saya yakin sepanjang 2 tahun kita berada di fasa pandemik, pelbagai pengalaman, pelbagai maklumat, pelbagai data yang telah kita perolehi. Jadi ini yang sebenarnya akan membantu kita dalam meneruskan kehidupan kita ke fasa yang seterusnya. Menarik. Baik, saya juga dah dapat pandangan daripada Dr. Roslan juga dalam isu ini. Kalau mengikut daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan, mengatakan bahawa jangkitan COVID-19 dalam negara dikatakan semakin terkawal, dan bermula Jumaat lalu kes jangkitan COVID kekal di bawah belasan belasan ribu sejak seminggu lepas. Tapi macam disebut oleh Dr. Samsul sebentar tadi, Dr. Roslan, apakah anda juga mempunyai keyakinan bahawa langkah yang diambil oleh kerajaan ini untuk mengubah ataupun berganjak daripada fasa pandemik kepada endemik ini adalah sesuatu yang bersesuaian dengan kehendak semasa sebenarnya? Okey, terima kasih saudara Syakawi. Kalau kita melihat dalam keadaan senario semasa hari ini mengenai tentang isu COVID-19 ini, kita telah melalui banyak fasa sebenarnya. Daripada ada lebih daripada 5 gelombang ketika kita menghadapi sepanjang 2 tahun ini mengenai tentang COVID-19 ini. Dan saya kira untuk kita beralih sekarang pada fasa peralihan ini adalah satu tindakan yang saya kira memang semua orang menantikannya. Sebab apa? Perkara ini sudah menjadi satu, orang kata satu bebanan sebenarnya kepada masyarakat kerana terpaksa mengikut prosedur SOP dan sebagainya yang silih berganti dalam keadaan kita pada 2 tahun yang lalu. Dan saya kira ini merupakan satu keadaan di mana kita boleh melihat masyarakat kita ini dalam 2 keadaan. Satu keadaan di mana masyarakat yang saya kira memang orang kata begitu struggle dari segi ekonominya untuk meneruskan kelangsungan hidup. Sudah pasti ini merupakan satu orang kata petanda yang baik untuk mereka meneruskan kelangsungan hidup mereka dalam memperbaiki ekonomi mereka yang sudah merundum. Tetapi dalam satu pihak lagi yang mempunyai ekonomi yang stabil dan mempunyai gaji yang tetap dan sebagainya, golongan-golongan ini mungkin tidak berasa begitu gusar ataupun tidak berasa begitu senang, tidak berasa begitu senang bila mana kita beralih kepada fasa ini. Sebab apa? Ia mungkin akan mendatangkan satu kerisauan. Sebab kalau kita lihat pandemik ini, ia adalah uncertain. Kan, dia kadang-kadang okey, tiba-tiba nanti dia tiba-tiba je dia menjadi begitu serius. So walaupun dalam keadaan pada Jumaat yang lalu sehingga ke hari ini kita nampak ada penurunan, tetapi perkara ini bukanlah satu perkara yang kita boleh jamin ia akan berterusan. Mungkin akan ada gelombang-gelombang yang akan berlaku selepas ini. Jadi ini adalah keadaan di mana, sebab itu sebenarnya kalau kita bercakap soal endemik ini ataupun kita bercakap soal kita duduk bersama, kita hidup bersama COVID-19 ini, kita telah cakap perkara ini tahun lepas lagi, awal tahun 2021 sebenarnya. Kita bercakap soal ini, adakah masyarakat bersedia untuk bersama dengan hidup di dalam COVID-19. So
sepanjang setahun ini adakah benar-benar masyarakat begitu bersedia untuk berada dan hidup, menjalani kehidupan, pola kehidupan mereka itu bersama dengan COVID-19. So ini kita boleh nampak pada hari ini bila mana kita membenarkan pembukaan pelbagai sektor dan juga border kita buka, dan benda ini disambut dengan begitu, orang kata macam pesta kan, disambut perkara ini. Dan ini adalah satu keadaan di mana kita menampakkan bahawa masyarakat itu sangat tertekan sebenarnya dengan keadaan apa yang berlaku. Bila mana kita memberikan kelonggaran-kelonggaran ini, ia seolah-olah memberikan satu sinar baru dalam mereka untuk memperkukuhkan ekonomi mereka, untuk bangun daripada fasa di mana kejatuhan ekonomi itu kepada fasa pemulihan ekonomi, terutamanya golongan-golongan B40, M40, M40 yang banyak mendapat kesan sebenarnya di dalam pandemik yang kita hadapi ini. So bagi saya, dalam keadaan hari ini adalah apa yang paling penting, 3 perkara yang ingin saya nyatakan. Pertama adalah keprihatinan kerajaan itu perlu diteruskan dalam membantu isu ini. Yang keduanya, solidarity community itu perlu bersama-sama di dalam kita mengekang penularan wabak ini untuk terus merebak dan sebagainya. Dan yang ketiganya, tanggungjawab individu. Bagaimana individu itu perlu main peranan supaya memastikan bahawa COVID-19 ini tidak terus mengekang, menyebabkan kita bermasalah untuk di kemudian hari. Saya berhenti di situ dulu. Okey. Baik, terima kasih Dr. Roslan. Saya juga nak dapat pandangan daripada Tuan Zahari Wahid berkaitan dengan ialah mewakili golongan yang memang cukup terkesan sebenarnya ketika kita berada 2 tahun dalam fasa pandemik. Tetapi sekarang ini seperti yang pernah saya sebutkan kepada Tuan Zahari bahawa seolah-olah sekarang ini sudah golongan ini sudah dapat melihat cahaya di hujung terowong. Tetapi cahaya itu sekarang ini menjadi lebih jelas, lebih terang, dan sudah pastilah ianya sesuatu yang cukup menggembirakan golongan usahawan-usahawan makro ini. Tetapi mungkin juga menarik di Tuan Zahari sendiri. Analisis anda sendirilah, apakah ini satu lagi langkah yang diambil oleh kerajaan menghidupkan semula sebenarnya sektor ekonomi seperti apa yang Dr. Roslan sebut. Tetapi apa yang perlu diberi perhatian oleh usahawan-usahawan mikro ini sebenarnya? Okey, alright. Terima kasih Tuan Kawi. Saya tak nafikan bahawa 2020-2021 memberi satu impak dan pengajaran yang paling baik kepada semua usahawan. Sebab kita pernah bersedia untuk menghadapi krisis yang sangat besar seperti mana besarnya krisis COVID-19. Dan 2 tahun ni adalah satu kelas yang sangat istimewa kepada semua usahawan. Dan seperti mana terusan kata tadi, bukan sahaja individu, malah komuniti usahawan juga perlu bangkit untuk menentukan kesinambungan perniagaan pada tahun ini. Kerana tahun 2020 memang total lockdown, 2021 partial lockdown, jadi masih lagi ada kesan-kesan yang agak besar, dan 2022 sekarang ni kita ada mini lockdown. Sebab bila mini lockdown ni datang dengan Omicron, bila staff kena COVID, supervisor kena COVID, macam mana kita nak menyusun atau gerak kerja kita dalam perniagaan, dan itu juga mengajar sesuatu dari segi pengurusan pekerja dan juga pengurusan perniagaan kepada semua usahawan. Dan saya yakin dengan kebebasan yang diberikan, walaupun tidak sepenuhnya kepada usahawan untuk mula mencari sumber rezeki yang lagi baik, berniaga dan juga mendapatkan pendapatan yang lagi baik, perlu digunapakai dengan bijak oleh usahawan. Dan kita kena faham budaya membeli sudah berubah, cara membeli juga sudah berubah. Jadi kita perlu berubah kepada satu platform yang lebih cepat dan lebih dekat dengan pelanggan supaya kita tidak ketinggalan. Dan ini cabaran kepada usahawan, terutama usahawan mikro dan kecil, kerana adaptasi itu walaupun dah makin banyak tapi belum lagi ke arah keseluruhan dari segi proses perniagaan, dan ilmu perlu diterapkan lebih banyak, dan kita perlu bersedia untuk menerima hakikat bahawa orang sudah tidak ramai keluar. Kalau kita perasan di Bazar Ramadan walaupun ramai lagi yang berebut kan, rapat-rapat dan sebagainya, tapi saya yakin hampir separuh ataupun sekurang-kurangnya 30-40% masih lagi berada di rumah. Dan macam mana kita sebagai usahawan nak tackle orang yang berada di rumah ni untuk kita sampaikan produk ataupun servis kita, dan itu akan kita akan sentuh dalam bentuk pendigitalan nanti, Tuan Syarul. Okey, baik.
Saya nak dapat juga pandangan Dr. Syamsul mewakili Sabah, dan sudah pastilah kita nak tahu juga sebenarnya reaksi rakyat Sabah sendiri. Dan pada satu ketika, bukan lagi rahsia sebenarnya, selepas pilihan raya negeri Sabah, tiba-tiba kita lihat bagaimana pandemik COVID-19 ini ataupun COVID-19 ini meningkat begitu tinggi, dan seolah-olah banyak pihak yang menyalahkan kenapa pilihan raya negeri ketika itu diadakan. Tetapi sekarang ini kita juga nak dapat secara ikhlas reaction ataupun reaksi rakyat Sabah sekarang ini apabila mereka tahu bahawa kita sudah pun beralih sekarang ini kepada fasa peralihan endemik ini, Prof. Gini, Syakawi, kalau kita dapat lihatnya, kalau saya boleh ceritakan sedikitnya, sebelum ini waktu peringkat permulaan, peringkat 2020, peringkat di awal pandemik, kita banyak membuat keputusan atau keputusan-keputusan di peringkat negeri maupun negara, kita buat itu berdasarkan keperluan ataupun kehendak semasa. Jadi kita tidak ada data atau maklumat yang terkini berkaitan dengan COVID-19. Sebab kita tahu pada masa itu COVID-19 adalah sangat baru. Kalau kita dapat lihat, COVID-19 pada masa itu hanya beberapa buah negara saja yang mengalaminya, dan tiba-tiba kes ini menjadi kes global issues, menjadi isu secara global, dan memutuskan kepada WHO untuk menjadikan dia sebagai satu kes yang pandemik secara global. Tetapi pada masa itu, saya cukup yakin pada awal tahun 2020, di awal dalam masa yang sama seperti Syakawi kata tu, kita mengadakan pilihan raya. Sebab kita rasanya tidak menjangkakan keterukan ataupun wabak COVID-19 ini akan berlarutan begitu panjang, dan ianya turut sama ataupun turut membuahkan lagi varian-varian yang baru, yang menyebabkan kluster jangkitan tempat kerja dan sebagainya. Ini juga merisaukan kita pada ketika itu. Dan kalau kita dapat lihat, memang benar tidak jadi kerahsiaan lagi. Memang berlaku peningkatan kes yang amat mendadak di negeri Sabah pada ketika itu. Dan ianya menjadi pengajaran sebenarnya kepada negeri-negeri lain, dan kita dapat lihat lepas pada itu bila ada pilihan raya kecil negeri Melaka, Sarawak dan sebagainya, maka SOP-SOP yang terkini dibangunkan. Kerana apa? Kita sudah mempunyai data. Jadi dari sudut pengurusan risiko, yang penting apa yang perlu kita highlightkan di sini, di mana peringkat ataupun apa juga keputusan yang ingin kita lakukan semasa kita melaksanakan atau semasa kita menangani krisis seperti wabak COVID-19 ini, maka data dan maklumat yang tepat itu sangat penting. Dan data dan maklumat inilah yang membantu pihak kerajaan, Kementerian Kesihatan, Majlis Keselamatan Negara, malah mana-mana di peringkat negara, peringkat negeri maupun peringkat kebangsaan, ini menjadi satu poin yang penting pada mereka untuk memikirkan apa langkah selanjutnya yang ingin dilaksanakan. Daripada situlah kalau kita dapat lihat, Syakawi, bermulanya dengan meningkatkan taraf vaksinasi. Kita dapat tahu sekarang ini vaksinasi juga telah ditingkatkan, dan alhamdulillah daripada data yang kita ada itu, kita berjaya menjadi antara negara yang terpantas dalam melaksanakan immuniti kelompok melalui proses vaksinasi. Jadi kalau saya boleh ringkaskan secara umum, data dan maklumat ini saya lihat sebagai satu komponen yang penting dan sangat-sangat penting, kritikal pada ketika ini untuk membuat keputusan bagi kita di masa akan datang. Sama ada kita berada di peralihan ataupun masuk ke fasa endemik, data ini sangat penting. Ya, Syarawi. Okey. Menarik apa yang Prof sebut. Tetapi saya juga nak berkongsi pandangan daripada Dr. Roslan juga, iaitu tentang data dan maklumat terkini. Masih ramai sebenarnya yang kadang-kadang merasakan bahawa seolah-olah data dan maklumat yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan itu ada yang menganggapnya sebagai tidak tepat dan sebagainya, dan sekadar barangkali ada jugalah sangkaan ataupun dalam diri mereka mengatakan bahawa seolah-olah hanya sekadar untuk menakut-nakutkan rakyat dan menggalakkan rakyat supaya mendapat vaksinasi dan sebagainya. Tetapi pandangan yang ikhlas daripada Dr. Roslan sendiri, apakah Dr. Roslan melihat data dan maklumat yang dikeluarkan itu
mungkin perlu diberi sedikit penguasaan di sana sini. Tak tahulah pandangan anda. Okey, dia begini saudara Syakawi. Kalau kita mengimbau kembali kepada mula-mula COVID-19 melanda negara, saya rasa semua orang berpusu-pusu duduk di depan televisyen menantikan data setiap petang. Betul. Kemudian kalau kita perasan hari ini perkara itu tidak lagi berlaku. Kan, orang masing-masing lagi dah tidak begitu teruja dengan data-data yang dikeluarkan oleh kementerian pada setiap petang yang diwar-warkan kepada masyarakat. Kenapa perkara ini berlaku? Kerananya ada beberapa tindakan yang kita lakukan itu sebenarnya tidak selari dengan data yang kita ada. Kan, mungkin kita telah melaksanakan vaksinasi dan sebagainya, so akhirnya walaupun data itu tinggi tetapi kita tetap juga memberikan pelepasan dan kelonggaran kepada masyarakat dan sebagainya. So itu yang kita nampak. Tetapi adakah data ini sebenarnya difahami oleh masyarakat kita di bawah sana, dan adakah data itu merujuk kepada realiti sosial yang berlaku dalam kalangan masyarakat kita di bawah? Sebab itu kita perlu faham bukan sekadar kita menunjukkan data semata-mata, tetapi bagaimana data ini boleh diberikan kesedaran dan kefahaman kepada masyarakat. Itu juga perlu kita titik beratkan di dalam fasa peralihan ini sebenarnya. Walaupun data menunjukkan tinggi bilangannya, berpuluh ribu dan sebagainya, tetapi kenapa kita membenarkan? So maklumat-maklumat ini perlu disampaikan kepada masyarakat supaya masyarakat hari ini peka dan faham tentang keadaan situasi semasa. Sebab kita tidak boleh lagi bercakap soal statistik tetapi hanya menunjukkan nombor-nombor itu saja, tetapi kita gagal untuk memberikan kefahaman kepada masyarakat apa makna di sebalik data-data tersebut dan mengapa kita melaksanakan tindakan dan sebagainya. Seperti yang tadi diberikan contoh di mana semasa pilihan raya kecil di Sabah, dan itu adalah starting di mana peningkatan kes itu berlaku, dan waktu itu semua orang gelisah, resah adakah boleh dilaksanakan pilihan raya tersebut, dan berdasarkan data ketika itu tetapi kita tetap melaksanakannya, dan ini juga akan mengakibatkan tercetusnya ketirisan kepercayaan kepada sesuatu data dan tindakan, sebab ia tidak selari data dan juga tindakan yang kita laksanakan. Sebab itu dalam fasa peralihan ini, walaupun sebab dia bermain dengan persepsi sebenarnya data ini, sebab dia ada penjanaan persepsi. Mungkin orang ini berpersepsi begini, masyarakat ini berpersepsi begini. Jadi sebab itu penerangan terhadap data itu perlu diberikan hari ini supaya masyarakat itu faham tentang apa keadaan yang berlaku hari ini, dan kita boleh menerima dan meneruskan kehidupan berdasarkan data-data yang ada sebenarnya. Okey, baik, kita nak dapatkan pandangan daripada Tuan Azhari Wahid jugalah dalam isu ini. Kadang-kadang susah sebenarnya untuk mengimbangi tentang terutamanya untuk mengimbangi isu kesihatan dan juga isu ekonomi. Tetapi apakah anda setuju Tuan Azhari kalau kita sebut bahawa pandemik COVID-19 ini juga sebenarnya telah memberi satu dimensi yang cukup hebat sebenarnya kepada proses perniagaan ataupun proses bisnes itu sendiri, terutamanya yang melibatkan golongan IKS, dan apakah Tuan melihat bahawa ianya telah memberikan satu perubahan yang agak drastik sebenarnya kepada sistem bisnes yang dibuat di negara kita ini, dan mereka sudah mula memperakui bahawa mereka harus menerima apa yang disebut sebagai the new technology dalam bisnes itu sendiri. Jadi apakah itu juga sesuatu yang cukup menarik sebenarnya untuk kita kongsikan bersama dengan Tuan? Alright, okey, terima kasih Tuan Gawi. Sebab kalau kita lihat pelajaran yang kita dapat sepanjang 2 tahun lepas, memang mengubah persepsi dan juga perancangan dan juga strategi kepada semua usahawan IKS untuk meneruskan perniagaan. Ya, contohnya kalau kita lihat daripada perkembangan bisnes atas talian, perniagaan atas talian, online dan sebagainya. Kalau menunjuk kajian yang diadakan oleh IBM pada 2020 di Malaysia,
perkembangan teknologi itu akan bertindak lebih 5 kali cepat berbanding dengan perancangan yang sebenarnya. Jadi patutnya 5 tahun terkedepan kita dah bawa lebih cepat pada tahun 2020-2021. Dan itu satu fakta yang menarik, fakta yang memang menarik untuk para usahawan untuk melihat. Dan perkembangan aplikasi teknologi, contohnya e-commerce, kemudian penghantaran secara online, beli order melalui online dan penghantaran secara fizikal oleh delivery partner. Kemudian teknologi baru macam machine learning, macam blockchain, NFT contohnya satu alternatif yang boleh digunakan oleh pihak usahawan untuk melihat sumber-sumber pendapatan baru. Seperti mana kami di akademi pun kita berubah daripada akademi usahawan kepada syarikat teknologi yang tahun ini kita mula sentuh dan kita nak bawa usahawan difaham tentang teknologi yang baru. Contoh macam NFT, non-fungible token yang boleh digunakan platform oleh usahawan. Contohnya di Malaysia kita ada pentas.io dan kita ada komuniti yang saling bantu-membantu antara usahawan terutama dalam bidang seni ni untuk memastikan kita boleh dapat bawa idea projek perniagaan kita dalam bentuk blockchain, dalam bentuk teknologi. Dan saya sendiri pun terlibat secara langsung dengan projek Abang Bruce saya, di mana bayangkan tuan, Bruce boleh dijual dalam bentuk NFT. Produk fizikal boleh dibawa dalam bentuk yang berbeza, dalam bentuk teknologi blockchain, dan komuniti di NFT contoh ini memberi satu pendekatan yang sangat menarik yang usahawan perlu lihat satu kata orang perubahan paradigma dan juga perubahan sumber pendapatan yang berbeza. Contoh banyak projek yang boleh kita lihat, contoh Cat Versus lah, Riscat Nation lah, Bad Ape lah, kemudian Jawi Space yang buat animation, kemudian ada yang jual aiskrim dalam bentuk NFT, Rose Pang yang jaga retail, Ilocop, Flocking Flowers, Not Bilis, dan yang berpuisi contohnya macam Izwani contohnya, Kak Is. Dan ini menunjukkan bahawa banyak ruang dan teknologi yang kita boleh pakai selain daripada e-commerce itu sendiri. Dan saya tak menjangkakan barang fizikal boleh dijual di pentas IO, di platform marketplace dalam bentuk NFT. Dan orang beli, dan orang hargai satu perubahan digital yang terbaik untuk usahawan. Dan saya yakin kita perlu berubah, kita kekalkan apa yang dah ada, sebab itu memang kita punya conventional business, tapi kita berubah kepada teknologi yang baik untuk kita dapat pasaran yang lebih jauh, bukan sahaja di Malaysia, malah di luar negara. Tuan Syakawi, itu lagi penting saya rasa. Baik, menarik. Baik, Dr. Syamsul, saya juga nak berkongsi pandangan anda sebagai ialah orang Sabah sendirilah ya. Kita tahu bahawa sempadan sudah pun dibuka sekarang ini, dan sesiapa saja yang ingin pergi melancong ke Sabah sudah boleh. Kalau nak naik Gunung Kinabalu pun sekarang ini sudah dibenarkan, saya kira. Jadi apakah perkara yang perlu diberi perhatian? Apakah rakyat Sabah sendiri menyambut keterbukaan sempadan ini sesuatu yang cukup membahagiakan rakyat Sabah secara amnya, Dr. Syamsul? Ya, Syakawi, memang sebenarnya apabila pembukaan sempadan dan apabila kebenaran rentas sempadan negara dengan menggunakan dengan kemasukan pelancong dan sebagainya, sebab ini merupakan salah satu perkara yang amat mengujakan terutama dalam sektor perindustrian pelancongan, kerana Sabah kita tahu bahawa negeri Sabah sendiri ini dia punya antara sektor ekonomi yang terpenting di negeri Sabah adalah sektor pelancongan Jadi ya, memang ianya sangat amat memberi keterujaan di situ Saya suka untuk menarik kembali perhatian kita kepada data tadi, iaitu data tentang COVID-19 semasa. Kalau dilihat, ramai di antara kita mungkin tidak faham sesuatu perkara ataupun sesuatu pembukaan sempadan, peralihan ke era endemik ini boleh mendatangkan risiko kegagalannya sekiranya kita tidak memahami atau tidak mengimbangi antara data kualitatif dan data kuantitatif. Data kualitatif seperti mana rakan saya tadi, Dr. Roslan ada beritahu, kita agak kurang dari segi menerangkan nilai, ciri-ciri sesuatu, maksud numbers ataupun nombor-nombor yang kita dapat daripada data-data ataupun analisis-analisis di makmal. Kita kurang perbualan, pemerhatian, fotografi, video, penerangan-penerangan yang dibuat itu tidak begitu jelas berkaitan dengan data kualitatif ini. Yang sering dipamerkan kepada kita sebagai rakyat ataupun sebagai penonton di dalam episod pandemik COVID-19 yang lalu ialah
kita hanya melihat setiap petang seperti mana Dr. Roslan beritahu tadi, ada dibentangkan data-data berbentuk kuantitatif, nombor-nombor yang dicerap daripada ujian makmal, aktiviti pemantauan, menggunakan peralatan saintifik dan formula-formula dari segi perkiraan statistik, kesihatan awam dan sebagainya. Ini tidak semua rakyat yang faham. Saya setuju dengan pandangan Dr. Roslan tadi. Kerana apa kita tidak mengimbangi data kuantitatif dan kualitatif tadi. Berbalik kepada pembukaan sepadan. Baik, sejauh mana kita bersedia? Jadi persoalan saya kalau saya nak kaitkan dengan data sebagai dari sudut pengurusan risiko kita sentiasa berpegang kepada data sebab dengan data yang tepat, dengan data yang sahih dan valid kita baru boleh membuat keputusan. Jadi data kualitatif kita adakah ianya mencukupi? Seperti mana yang kita beritahu hari ini, kalau kita pergi ke Pasar Ramadan, kita lihat tayangan video, gambar-gambar dan sebagainya, fotografi, kita lihat tidak adanya penjarakan. Jadi adakah kita menimbulkan persoalan dan persepsi yang negatif kepada penonton dan rakyat yang lain terhadap kesiapsiagaan kita memasuki fasa peralihan endemik? Saya cukup yakin nanti dengan pelancongan yang pelancong-pelancong yang masuk juga, kita rakyat memerhatikan ini dan dia akan cuba mengimbangi pemahaman data kualitatif dan data kuantitatif yang ada. Jadi mana-mana pihak, terutamanya pihak Kementerian Kesihatan yang membekalkan data kuantitatif ini dan data kualitatif ini biasanya akan dibantu dan disokong oleh media massa, media penerangan dan sebagainya bagi memberi kefahaman dan membawa persepsi yang betul kepada rakyat. Saya cukup yakin baru-baru ini kalau Syakawi dapat lihat dos penggalak juga menjadi satu suntikan dos penggalak juga menjadi satu kekangan untuk kita melaksanakan. Kalau mengikut data kita kurang masih lagi di bawah 60% suntikan dos penggalak ini. Ya, di mana kurangnya? Ini yang saya katakan tadi, kita tidak mempamerkan sebenarnya di dalam kategori 3, 4 dan 5 keterukan itu berpunca akibat daripada mereka yang tidak mengambil dos penggalak. Ini perlu dijelaskan secara kualitatif kepada rakyat. Sebab rakyat agak sukar, tidak semua rakyat memahami nombor-nombor yang dipamerkan di dalam laman-laman web, statistik-statistik yang dibekalkan kepada mereka. Syakawi. Okey, selain daripada dos penggalak seperti apa yang dibangkitkan oleh Dr. Syamsul, barangkali Dr. Roslan, kalau kita lihat daripada program suntikan kepada kanak-kanak, suntikan vaksin kepada kanak-kanak ataupun lebih dikenali sebagai PRC Kids itu sendiri, dikatakan kurang mendapat sambutan kerana masih lagi ada ibu bapa yang mungkin tidak bersetuju, tidak begitu yakin bahawa anak-anak mereka yang berumur 5 hingga 11 tahun itu perlu diberi vaksinasi COVID-19. Jadi apakah ini antara perkara-perkara yang menjadi perkara yang perlu dilihat bila kita cakap tentang data, bila kita cakap tentang maklumat yang tepat, kerana walaupun sering disiarkan dari masa ke semasa tetapi ianya masih belum memberi kesan yang diharapkan sebenarnya untuk membangkitkan kesedaran ibu bapa khususnya. Pandangan Dr. Roslan? Saya rasa begini, dalam kita approach apa kaedah yang kita gunakan sebenarnya untuk memberikan imunisasi ataupun vaksinasi ini kepada kanak-kanak, kebanyakannya kita menggunakan kaedah yang kita kata sebagai satu bentuk bukan paksaan tetapi dia bukan mendidik. Kalau kita memberikan kaedah itu dalam bentuk mendidik kepada masyarakat dan kita memberikan kesedaran kalau tidak ambil apakah implikasinya dan sebagainya, dan perkara ini didalami oleh masyarakat kita dengan informasi-informasi ini diberikan, saya kira ia agak mudah untuk diberikan kepada kanak-kanak ini. Sebab apa? Hari ini kita bermain dengan persepsi ataupun maklumat-maklumat yang bercabang. Hari ini ibu bapa lebih banyak mempercayai Dr. Google daripada doktor sebenar.
Kan? Jadi ini perkara-perkara yang kita terpaksa bermain di dalam keadaan cetusan pemikiran yang ada dalam era ini. Jadi sebab itu dalam kita menyampaikan maklumat itu kepada masyarakat juga, kita perlu menyampaikan dalam bentuk yang orang kata layman punya maklumat supaya mereka ini lebih memahami tentang apa yang berlaku sebenarnya. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita masih lagi belum menggunakan sepenuhnya entiti common, institusi komuniti yang kita ada. Contohnya kita ada ketua komuniti, kita juga ada JKKK ataupun dan sebagainya yang berada di komuniti. Kita ada gerakan-gerakan komuniti, gerakan belia, gerakan wanita dan sebagainya yang boleh kita gunakan mereka ini untuk menyampaikan ataupun menjadi pengantara dalam kita menyampaikan maklumat kepada masyarakat di bawah sana supaya kadar imunisasi itu berada pada tahap yang tinggi dan masyarakat itu boleh menerima. Saya kira kita maklumat yang ingin disampaikan itu kaedahnya tu kena betul-betul kita kata kaedah yang dibumikan supaya kaedah itu tidaklah begitu asing dan juga perkataan-perkataan yang kita gunakan itu tidak begitu jargon sehingga orang pun tidak faham apa yang berlaku pada hari ini. Jadi perkara ini perlu diteliti di dalam era peralihan ini supaya apa maklumat yang kita ingin sampaikan itu benar-benar sampai di peringkat bawahan ini dan perkara itu boleh terlaksana. Sebab itu tadi saya sebut tentang solidarity community. Ini sangat penting. Sebab komuniti itu perlu main peranannya. Sebab kita perlu mengingat antara satu sama lain. Kita perlu menegur mereka yang tidak melanggar SOP dan sebagainya. Dan kita kena berani untuk melakukan ini. So kita perlu ke arah normalisasi di dalam mendepani COVID-19 ini. Jadi ini perkara yang perlu kita terapkan sebenarnya di dalam komuniti. Ia bukan lagi kita serahkan bulat-bulat kepada kerajaan ataupun badan berkuasa untuk melaksanakan perkara ini, tetapi ia perlu timbul secara orang kata semula jadi kan, organik, secara organik di dalam komuniti itu supaya mereka ada rasa ini tanggungjawab bersama. Yang slogan-slogan yang kita gunakan pada awal-awal tentang COVID-19 itu hari ini agak kurang kan kedengaran. Saya nampak dia agak kurang untuk kedengaran mengenai tentang kita perlu bantras bersama, kebersamaan di dalam memerangi COVID-19. Dia dah semakin kurang. Tetapi inilah culture budaya di Malaysia ini. Kita ini budayanya bermusim. Bila awal-awal dulu kita begitu serius, kita begitu beria-ia dalam kita memerangi COVID-19. Bila di peringkat dah 2-3 tahun, ia mula luntur sebenarnya di dalam kalangan masyarakat kita. Sebab itu kita perlu sentiasa membajai jiwa dan juga pemikiran rakyat Malaysia ini. Jangan sekali-kali kita berhenti, tetapi ia perlu diteruskan supaya ia akan terus tertanam di dalam sanubari dan jiwa pemikiran rakyat Malaysia. Sebab kita memang bermusim. Nanti keadaannya dulu begitu meriah, hari ini dia akan, nanti lama-lama dia akan luntur. Dulu nak masuk rumah pun siap tembak dengan air kan. Tetapi hari ini orang dah rasa benda tu macam perkara biasa dan sebagainya. Kita jaga kita Dr. Betul, kita jaga kita. Itu yang menarik sebenarnya. Kami pun di ruang bicara di akhir program selalu menyebut tentang kita jaga kita. Tetapi secara ikhlasnya Tuan Azhari, kita tahu bahawa bila kita bergerak ke arah peralihan ke endemik ini, memang ia menggembirakan terutamanya usahawan-usahawan kecil dan sederhana. Tetapi yang membimbangkan kita juga ialah tentang apa yang disebut tadi oleh kedua-dua tetamu kita, iaitu tentang apakah rakyat Malaysia sebenarnya bila kita cakap sudah pun bersedia untuk menghadapi situasi ini. Kerana kalau kita lihat dengan SOP yang semakin telah pun dilonggarkan, kebenaran yang telah pun diberikan kepada beberapa aktiviti yang dilakukan, yang membimbangkan kita ialah kita takut apa yang berlaku sebagai contohnya di Shanghai, China.
mereka memberi kebebasan itu, tetapi akhirnya sekarang ini mereka terpaksa melakukan lockdown kerana kita lihat bagaimana pandemik COVID-19 tiba-tiba meningkat dengan begitu mendadak sekali. Tidakkah ini juga sesuatu yang perlu diberi perhatian oleh rakyat Malaysia? Kerana kita tentunya apabila ini berlaku, sudah pastilah mereka yang terlibat dalam sebagai usahawan itu sendiri akan menanggung akibat seperti apa yang berlaku 2 tahun yang lalu. Ya, okey, saya rasa Tuan Syakawi, inilah ujian kepada kebijaksanaan semua pemain PMKS untuk memastikan kita faham tentang pentingnya penjagaan SOP sebab kita masih lagi ada COVID. Bukan dah habis COVID ni, masih lagi ada COVID. Dan ini menguji kita dari segi SOP bukan di peringkat kerajaan tapi di peringkat perniagaan itu sendiri. Macam mana kita nak kawal pekerja kita, penjaga gerai kita, penjaga restoran kita, penjaga hypermarket kita untuk memastikan keadaan itu boleh dikawal dan masih dalam bentuk SOP. Dan ini yang perlu dilakukan oleh setiap usahawan di Malaysia untuk memastikan ada SOP tersendiri dalam organisasi masing-masing supaya mengelakkan daripada benda yang tak diingini. Sebab bila berlaku, bayangkan satu restoran, seorang chef kena COVID, satu restoran kena tutup sekurang-kurangnya 5 ke 10 hari. Jadi itu memberi kesan yang sangat teruk. Kami panggil di AUM, kita panggil mini lockdown. Lagi teruk sebenarnya sebab memang tak boleh buat apa lagi dah. Ya, so itu yang kita kena fikir. Dan saya yakin usahawan Malaysia maupun rakyat Malaysia ni, walaupun kita ni diberikan pelbagai SOP, kita ni memang dilahirkan secara semula jadinya berdisiplin. Kita tahu jaga disiplin, cuma dalam keadaan berdisiplin itu kadang-kadang terlepas pandang. Dan ini usahawan perlu ambil tanggungjawab untuk mengajar pelanggan masing-masing. Contoh, saya pernah cakap dekat dalam BERNAMA sebelum ni, masa teruk dengan Bazar Ramadan dan juga pasar malam contohnya, kita kena beritahu tu, tolong jaga jarak tuan, minta ke depan sikit ya, minta ni. Benda ni perlukan komunikasi supaya kita dapat teruskan perniagaan dan rakyat juga boleh berbelanja dengan baik, dan saya yakin benda itu menjadikan satu peluang penjanaan ekonomi yang baik. Dan inilah yang dinamakan oleh Dr. Rosa tadi solidarity community. Yang penting untuk support each other. Even kami di community NFT pentas luar pun kita support each other. Jangan down. Kalau tak ada sale pun kita teruskan. Jaga diri elok. Kalau seorang kena COVID, habis satu community ucapkan selamat selamat daripada COVID dan sebagainya. Dan kebersamaan tu saya yakin memang rakyat Malaysia sangat kuat. Cuma kita perlu diperingatkan lagi seperti mana yang dinyatakan oleh Prof tadi, data yang dikeluarkan tu perlu masuk dalam jiwa supaya usahawan faham, pelanggan juga faham dan rakyat Malaysia keseluruhan juga faham. Bila tak diserap dalam jiwa, kita anggap fakta sebagai fakta saja. Jadi kalau kita dapat tahu kenapa perlu fakta ni, kenapa perniagaan perlu diubah kepada digital, kenapa perniagaan perlu dirancang dengan SOP yang baru, kenapa ada perancangan jadual kerja, work from home, itu semua data. Jadi kalau data tak dikira, tak dianalisis oleh usahawan dengan baik, saya yakin kalau bukan sekarang kita nak analisis data dalam keadaan COVID ni, bila lagi kita nak analisis data? Dan ini menguji usahawan mikro dan juga kecil terutamanya untuk faham data, analisis dan praktikkan dalam SOP kerja seharian kita dalam perniagaan masing-masing. Tuan Syakawi. Okey, praktikkan SOP. Ini pun sesuatu yang membimbangkan kita sebenarnya, Dr. Samsul ya. Seperti apa yang Dr. Roslan sebut tadi pun. Kalau kita lihat ialah sikap rakyat Malaysia sendiri. Kebelakangan ini kadang-kadang pemakaian pelitup muka pun kadang-kadang tidak dipandang penting lagi ketika ini, terutamanya bila kita bergerak ke fasa endemik ini. Dan ada juga yang kalau kita ini bukan lagi rahsia sebenarnya. Kadang-kadang kita masuk kedai restoran untuk makan dan sebagainya. Kalau kita tak scan MySejahtera pun tak apa, dia tak peduli pun, dia tak lihat pun, dia tak tanya pun. Jadi ini yang sikap-sikap inilah yang membimbangkan kita sebenarnya, Dr. Samsul. Disiplin rakyat Malaysia itu sendiri. Kalaupun kita tegurkan ialah atas semangat solidariti, kita pula dimarahannya kadang-kadang dia who are you, dia tanya kita kan. Betul. Jadi bagaimana Dr. Samsul melihat isu ini? Ya, ini satu perkara yang memang kita dapat lihat sebenarnya di beberapa peringkat rakyat lah, ataupun dalam komuniti sendiri itu dia ada pelbagai tahap ataupun pelbagai golongan atau kelompok lah. Ada yang berada di kelompok-kelompok tertentu yang memang sudah faham, sudah
menjadikan amalan penjagaan SOP itu sebahagian daripada hidup mereka. Ada yang sering menolak ataupun sentiasa rejected. Dia sentiasa ada alasan untuk memberitahu dia ada ini, dia sudah diambil vaksin, kenapa perlu kenapa perlu pakai mask ya. Kami tidak pernah kena COVID, kenapa perlu scan dan sebagainya. Jadi ini antara perkara-perkara yang perlu dilihat ya, kalau kita dilihat secara bersama. Masyarakat perlu bertambah baik dari segi disiplin pematuhan SOP. Sebenarnya kalau kita dapat lihat ya, bila kita memasuki fasa peralihan ni cukup mudah sebenarnya Syakawi. Ada hanya beberapa perkara sahaja yang perlu kita perhati dan beri perhatian ya. Dengan lebih serius ya, iaitu yang pertama, jagalah SOP sebaik mungkin. Yang ini juga sebab kita tahu macam saya katakan tadi di peringkat awal pun telah kita bincangkan bahawa kelonggaran-kelonggaran telah banyak diberikan. Jadi pelbagai kelonggaran telah diberikan. Jadi apa lagi yang perlu kita fikirkan sekarang adalah menjaga SOP. Patuhi, jaga SOP. Kemudian bagi mereka-mereka yang belum melengkapkan vaksinasi, lengkapkan vaksinasi. Dapatkan dos suntikan vaksinasi selengkapnya. Vaksinasi bukannya ubat. Ada di antara mereka juga macam saya katakan tadi, ketidakfahaman dalam kalangan rakyat. Apabila mendapat vaksinasi, mereka kata mereka tidak mungkin akan mendapat jangkitan. Tidak. Vaksinasi hanya mengurangkan keterukan jangkitan. Jangkitan itu masih boleh berlaku sekiranya SOP gagal diberi perhatian. Jadi yang kedua, dapatkan ataupun lengkapkan vaksinasi dos penggalak ya. Dan yang ketiga ini memerlukan disiplin kita yang berterusan ya sepanjang fasa peralihan, di mana kita kalau boleh digalakkan untuk melakukan penilaian risiko sendiri. Kita menilai risiko kita sendiri. Ini yang berbalik kepada data tadi. Bila kita nak menilai risiko diri kita sendiri, kita lihatlah dengan aktiviti perniagaan kita, kita lihatlah dengan aktiviti pekerjaan kita, dengan siapa kita akan berjumpa, di mana kita tempat berjumpa. Ini membantu kita untuk membuat keputusan. Jadi, dalam situasi era endemik ini ataupun peralihan ke endemik ini, rakyat perlu kreatif. Kita tidak boleh hanya berpegang kepada arahan SOP yang diberikan. SOP yang ada itu sudah cukup baik sebagai panduan kepada kita, tetapi rakyat perlu lebih kreatif. Kreatif yang bagaimana? Kreatif dengan menggunakan maklumat atau data yang ada dan mengangkat aspek atau elemen keselamatan dan kesihatan diri sebagai perkara yang paling utama. Jadi bila kita letak elemen keselamatan dan kesihatan diri sebagai elemen yang utama, maka yang lain akan diharmonikan dengan pencarian ekonomi, pemulihan ekonomi, pembukaan kedai dan sebagainya. Ingat, kalau kita tidak sihat, maka fokus ekonomi macam rakan saya tadi, Tuan Azri cakap, kalau ada satu orang manager je yang sakit di sebuah restoran atau chef dia tu, itu yang kemungkinan tutup restoran tersebut. Jadi tidak ada bicara pasal ekonomi, pembukaan restoran dan sebagainya walaupun hanya satu orang. Jadi letakkan elemen keselamatan dan kesihatan itu sebagai yang paling utama. Kreativiti ini perlu berbalik kepada rakyat sendiri. Sebab di dalam fasa peralihan COVID-19 yang sedang kita lalui ini, kita jaga kita. Saya cukup suka dengan tagline ini. Tidak ada lagi kita nak menyalahkan mana-mana pihak. Kalau berlaku jangkitan dan sebagainya, itu salah diri sendiri. Yang penting kita jaga kita, ataupun saya selalu gunakan sendiri mau ingat. Sendiri mau ingat. Baik, menarik. Okey, saya ringkas je lah sebelum saya pergi kepada dua tetamu yang lain. Ini nak dapat pandangan daripada Dr. Syamsul sendiri lah. Dari segi penguatkuasaan di Sabah sendiri, apakah masih lagi tegas sebenarnya untuk memastikan bahawa rakyat Sabah mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan? Ataupun sudah pun longgar bila kita bergerak ke fasa peralihan endemik? Baik, dari segi pematuhan pula, kita merujuk kepada
Akta Kawalan Penyakit Berjangkit, Akta 342 Jadi akta itu masih lagi berlangsung dan ianya dilaksanakan seperti biasa. Dari segi pemantauan dan sebagainya, penguatkuasaan kita masih lagi berlaku seperti biasa. Tetapi macam saya katakan tadi, ianya terpulang kepada kebijaksanaan rakyat. Rakyat sendiri yang menentukan sebab memang kita tahu kekangan dari segi anggota penguatkuasa untuk berada di semua tempat, di semua kawasan adalah sangat-sangat terhad. Jadi undang-undang masih ada, sekiranya anda didapati melanggar peraturan, memang di mana-mana pun saya cukup yakin tidak semestinya di Sabah, di Selangor, di Melaka, Pahang dan sebagainya, apabila anda melanggar peraturan 342, anda memang masih lagi dikenakan tindakan. Okey. Baik. Okey, Pak. Faham. Baik, saya nak ambil apa yang disebut tentang kreativiti itu sendiri, Dr. Roslan. Dari aspek individu itu sendiri, apa yang harus ada dalam diri individu itu sendiri dalam menghadapi situasi yang kita sedang bincangkan ini. Kreativiti bagaimana sebenarnya yang harus ada dalam diri seorang individu sebagai rakyat Malaysia yang perlu dan juga yang sentiasa ingin menjamin bahawa pandemik COVID-19 ini tidak akan meletup semula. So rakyat Malaysia perlu peka terhadap apa yang berlaku di sekeliling mereka dan mereka perlu jujur dan amanah tentang apa, sebab tu kita semua adalah kendiri kan, self kendiri punya check dan sebagainya. Cuma saya nak beritahu dekat sini, SOP kita bukan percuma. SOP kita hanya satu saja percuma, iaitu penjarakan sosial. Yang lain, perlu tutup muka, kita kena beli hand sanitizer, kita kena beli dan sebagainya. Jadi kita ini melabur sebenarnya di dalam kehidupan kita untuk memastikan kesihatan kita adalah terjamin. Kalau seandainya kita tidak melabur dalam keadaan yang begitu baik dan menggunakan dalam begitu yang baik, maka ia akan terus menjejaskan pelaburan kita. Kita akan ada masalah dari segi ekonomi, kita ada masalah dari segi gaji dan sebagainya sebab kita tidak boleh bekerja. Jadi ini perkara yang kita perlu faham. Jadi sebab itulah bermula dengan diri supaya kita tahu apa yang kita laburkan itu perlu dimanfaatkan supaya ia tidak mencetus lagi masalah ataupun pandemik yang lebih teruk. So ini perkara yang perlu kita faham supaya masyarakat kita akan terus berjaga-jaga dan kita perlu prihatin terhadap kesihatan kita sebenarnya. Okey. Baik, tak banyak masa lagi yang tinggal Tuan Azhari. Barangkali apa yang dilakukan oleh Akademi Usahawan Mikro sendirilah. Tadi pun Tuan Azhari dah sebut tentang apa yang perlu mereka lakukan, tetapi apa lagi sebenarnya yang ingin dilakukan oleh Akademi Usahawan Mikro sendiri dalam usaha menghidupkan semula para usahawan kita yang terlibat dalam bidang AKS ini sendiri. Okey, saya tak nafikan Tuan Syakawi. Tahun ini dah tahun yang lebih serius dalam bentuk aspek pendigitalan kepada usahawan. Sebab government dah banyak bagi bantuan untuk memastikan usahawan ni beralih kepada proses pendigitalan dalam perniagaan masing-masing. Dan untuk menjadi seorang usahawan yang peka dalam bidang digital, dia juga tak boleh lagi daripada kreativiti yang kita bincangkan tadi. Perlu kreatif dari segi bisnes modelnya, perlu juga kreatif dari segi mewujudkan SOP yang lagi baik, perancangan yang lagi baik, sebab jangka masa pendek sekarang ni main peranan jauh lagi penting daripada jangka masa panjang, sebab dia berubah sangat cepat. Dalam masa 2 minggu seorang down kena lockdown, kena mini lockdown. So Bismillah Mizalik, kalau datang lagi lockdown yang besar lagi menakutkan. Jadi perlu kreatif mencari sumber-sumber pendapatan yang lain yang dah ada, kekalkan, teruskan, tapi cari pendapatan lain. Contoh saya pun tak terfikir yang di akademi mula bergerak ke arah dunia NFT contohnya kan, dengan tag Abang Bruce lah dan sebagainya. Dengan proses kita nak buktikan bahawa banyak lagi sumber pendapatan di luar sana yang usahawan boleh tengok dari segi teknologi supaya boleh dapat pendapatan lagi baik dan boleh cross border, boleh bertemu dengan pembeli-pembeli bukan di Malaysia malah di luar negara. Dan itu saya rasa satu tindakan yang baik untuk mereka lihat peluang-peluang yang ada di e-commerce, juga di bidang web design contohnya, ataupun di social media dan juga di blockchain, NFT contohnya. Dan itu saya rasa penting untuk mereka dapat ilmu baru
teruskan cari ilmu, tolong jaga SOP dan pastikan maklumat dan juga komunikasi sangat-sangat baik kepada pelanggan kita dan pekerja kita supaya wa'izbillah mizalik, lockdown tidak tiba lagi dan kita terus peka dengan apa yang berlaku dan kita dapat teruskan perniagaan dengan sebaik mungkin. Tuan Syekh, itu yang lagi penting saya rasa. Okey, seringkas-ringkasnya lah pandangan anda sebagai mewakili usahawan mikro. Apakah aplikasi MySejahtera itu sebenarnya masih lagi diperlukan? Walaupun ada urut-urut yang mengatakan bahawa ianya mungkin tidak perlu digunakan lagi. Saya rasa masih lagi relevan. Selagi ada penyakit yang dinamakan COVID-19, ia masih relevan kerana dia masih membantu. Malah kami di pejabat pun masih lagi menulis lagi di buku walaupun dah tak perlu pun. Kami masih lagi. Jadi itu tadi SOP. Bila SOP company kata perlu buat. Dan saya yakin sekurang-kurangnya MySejahtera dia boleh memberi satu indikator kepada kita untuk menentukan hala tuju perniagaan, terutamanya pelanggan yang masuk, pekerja yang masuk, dan kita tahu apa yang kita perlu buat untuk menyusun atur SOP kecil kita di syarikat supaya lebih selamat dan lebih lebih selesa untuk pekerja hadir bekerja dan juga pelanggan datang ke gerai dan sebagainya untuk memastikan kita terus dapat meneruskan perniagaan dan kesinambungan perniagaan kita masing-masing. Itu saya punya pandangan lah. Okey, baik. Di penghujung ini, barangkali ada juga sesuatu yang ingin disampaikan oleh Dr. Syamsul. Seringkas-ringkasnya, saya nak tanya cuma soalan yang mudah sajalah. Nak mengajak Dr. Syamsul jadi menuju 4 belalang. Berapa lama agaknya kita akan berada dalam fasa peralihan endemik ini sebelum kita betul-betul benar-benar bebas daripada ancaman COVID-19? Agak sukar sebab kita sebenarnya ada indikator tertentu untuk memastikan bahawa kita memasuki fasa fasa endemik yang sebenarnya. Ada indikator-indikator kesihatan yang perlu kita penuhi sebelum kita diisytiharkan memasuki fasa endemik. Jadi kalau ditanya saya, tempohnya tu terpulang kepada rakyat sendiri. Sekiranya rakyat lebih peka dan sensitif mengikut segala apa peraturan ataupun kreatif dalam melaksanakan, kita jaga kita sendiri mau ingat. Jadi itu akan lebih mudah untuk kita memasuki fasa endemik nanti. Ya, Syakawi. Menarik. Baik, barangkali Dr. Ruslan, 1 minit masa saya peruntukkan kepada anda. Ada lagi yang ingin anda sampaikan? Saya kira apa yang berlaku hari ini ia mungkin mendatangkan perkara yang negatif kepada kita, tetapi di dalam negatif itu sebenarnya ada positifnya yang boleh kita pelajari di sepanjang apa yang berlaku 2 tahun yang lalu. Dan saya kira kita semua sudah bersedia untuk ke era endemik dan sebenarnya kita juga sudah orang kata sudah mula untuk hidup bersama COVID-19 ini. Dan hari ini pun saya nampak kita memang dah ke arah sebenarnya normalisasi dalam mendepani virus COVID-19. Jadi kita teruskan hidup kita dengan menjaga kesihatan, menjaga persekitaran kita, menjaga tingkah laku kita. Semoga pandemik ini akan berada di penghujungnya. Baik, terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Muhammad Ruslan Rosman. Terima kasih kepada Profesor Mahathir, Dr. Syamsul Bahari Samsudin, dan tentunya terima kasih juga kepada yang berbagai Encik Azhari Wahid kerana sudi bersama kita. Ya, sembang-sembang di ruang bicara ini. Dan di penghujung ini juga seperti yang selalu kami pesan kepada anda, kita sebut lagi iaitu kita jaga kita jaga keluarga kita dan kita jaga negara kita. Dan saya pinjam apa yang disebut oleh Dr. Syamsul tadi, sendiri mau ingatlah, kalau kita jaga, kita juga yang akan menanggung akibatnya. Jadi kita jumpa lagi dalam ruang bicara dari masa ke semasa. Jumpa lagi.
Pusat Kehidupan Berdikari atau Independent Living Centre ILC menyediakan perkhidmatan sokongan untuk membantu OKU agar dapat hidup berdikari di dalam masyarakat. ILC membantu OKU menerusi perkhidmatan pembantu peribadi seperti membantu OKU mengurus diri, membawa OKU ke hospital atau pasaraya. Jom kita. Jom. Perkhidmatan kaunseling rakan pembimbing oleh OKU kepada OKU seperti memberikan suntikan motivasi, memupuk keyakinan diri dan perkongsian masalah. Tidak lupa juga program Hidup Berdikari yang bertujuan untuk memberi semangat kepada OKU dan keluarga OKU untuk berdikari dan menyesuaikan diri di dalam masyarakat. OKU yang ingin mendapatkan perkhidmatan ILC boleh menghubungi ILC berkenaan. Sila layari laman web www.jkm.gov.my. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Buletin Bernama bersama dengan saya, Fazli Fuad. Kerajaan negeri akan memaklumkan kepada kedutaan mengenai status operasi pencarian 4 penyelam warga asing yang hilang di Pulau Tokong Sanggol dari semasa ke semasa. Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi berkata, buat masa ini, op cari lamat telah bermula 7 pagi tadi melibatkan seramai 90 anggota dan pegawai pelbagai agensi termasuk 30 penyelam dan 18 aset. Dato' On Hafiz turut menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada Sultan Johor, Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar atas kurniaan baginda meminjamkan 2 bot milik baginda untuk op cari lamat. Beliau berkata pejabat daerah Mersing akan memperhalusi prosedur operasi standard dan melihat kepada langkah-langkah keselamatan yang sesuai agar insiden seperti ini tidak berlaku lagi. Dalam kejadian semalam, 4 penyelam warga asing dilaporkan hilang ketika menyelam di perairan Pulau Tokong Sanggol, kira-kira 9 batu nautika dari Tanjung Leman, Mersing. Dalam perkembangan terbaru, salah seorang penyelam yang hilang, warga Norway yang juga jurulatih selam Kristin Grodem, 35 tahun, ditemukan selamat dan tiba di Stadium Mersing kira-kira 12.05 tengah hari menaiki helikopter dari unit udara APMM sebelum dihantar ke Hospital Mersing bagi menerima rawatan lanjut. Identiti 4 penyelam warga asing yang dilaporkan hilang ketika melakukan latihan menyelam di Pulau Tokong Sanggol di Mersing, Johor semalam sudah dikenal pasti. Identiti mangsa yang dilaporkan itu termasuk 2 beranak. Mereka adalah lelaki warga Britain, Adrian Peter, 46 tahun, bersama anaknya warga Belanda, Neterenzi, 14 tahun. Seterusnya, wanita warga Perancis, Alexia Alexandra, 18 dan seorang lagi wanita yang juga jurulatih penyelam dive master dari Norway, Kristin Grodem, 35 tahun. Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi berkata, semua penyelam itu mempunyai lesen menyelam dan berpengalaman. Lebih banyak pusat visa India akan dibuka di Malaysia termasuk di Sabah dan Sarawak. Ketua Pusat Visa India di Malaysia, Tangga Velu Kupusami berkata ia berikutan peningkatan jumlah pemohon visa setiap hari ke Pusat Visa India di Bukit Damansara, Kuala Lumpur sejak pembukaan semula sepadan negara pada 1 April. Selain di Sabah dan Sarawak, kerajaan negara itu juga merancang untuk membuka beberapa lagi pusat di Semenanjung. Tangga Velu berkata terdapat keperluan untuk lebih banyak pusat visa India dibuka untuk pelancong Malaysia sejak sempadan negara dibuka 1 April, susulan ramai yang hadir membuat permohonan visa.
Selain itu, terdapat lonjakan dalam yuran permohonan visa berikutan kerajaan India mengenakan bayaran sebanyak $100 Amerika untuk sebuah pelancong ke India. Currently, the application from 1st April, the visa fee for the tourist visa fee is RM435 for 1 year multiple entry. The gratis visa, which was earlier given free visa, it is only for 1 month single entry. Whereas this 1 year multiple entry is 435. You have a number of visits you can go within the 1 year. Sementara itu, mengulas mengenai e-visa, Tangga Velu berkata, rakyat Malaysia tidak boleh membuat permohonan menerusi platform dalam talian yang hanya 156 negara yang diberi keistimewaan untuk berbuat demikian buat masa ini. Seramai 252,730 pengembara direkodkan masuk dan keluar Malaysia sejak pembukaan pintu sepadan negara pada 1 April hingga Isnin lalu. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Seri Khairul Zaimi Daud berkata jumlah itu direkodkan melalui pintu masuk utama negara iaitu di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA, KLIA 2, Bangunan Sultan Iskandar BSI dan Kompleks Sultan Abu Bakar KSAB di Johor. Jumlah kemasukan dan keluar pelawat juga direkodkan di pintu masuk Padang Besar Perlis, Bukit Kayu Hitam Kedah, Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu Sabah, Lapangan Terbang Antarabangsa Kuching dan pintu masuk Sungai Tujuh Sarawak. Daripada jumlah itu, 126,352 adalah ketibaan dan 28,301 berlepas, membabitkan warga negara Malaysia, manakala 55,121 ketibaan dan 42,916 berlepas, membabitkan pengembara warga asing. Pelawat tertinggi direkodkan dari 5 negara iaitu Singapura seramai 65,165, Thailand 7,841, Indonesia 5,173, India 2,477 dan United Kingdom 1,485. Dalam pada itu, Khairul Zaimi turut menjelaskan bahawa pengeluaran pasport antarabangsa Malaysia juga mencatatkan peningkatan mendadak yang mana bagi tempoh 1 hingga 4 April 2022 sebanyak 12,923 naskah pasport dikeluarkan di semua pejabat imigresen seluruh negara. Jumlah pasport dikeluarkan dijangka terus meningkat berikutan orang awam memanfaatkan pembukaan sepadan bagi tujuan melancong ke luar negara dan mengerjakan umrah. Katanya dalam tempoh 1 April hingga Isnin lalu, pergerakan keluar masuk warga asing mencatatkan peningkatan 76.4%, manakala pengeluaran pasport meningkat 38.2% berbanding tempoh sama pada Mac 2022. Faktor kekurangan tenaga kerja serta pelaksanaan sistem layan diri di stesen minyak mengakibatkan pemantauan terhadap pembelian minyak petrol bersubsidi RON 95 oleh kenderaan milik warga asing sukar dilakukan. Selain tiada sebarang tindakan dikenakan kepada warga asing yang melakukan kesalahan tersebut, menyebabkan rata-rata mereka semakin berani mengambil kesempatan mengisi minyak bersubsidi itu. Menurut Presiden Persatuan Pengusaha Stesen Minyak Malaysia PDAM, Datuk Khairul Anwar Abdul Aziz, amat sukar untuk pihaknya memantau secara keseluruhan dengan tenaga kerja yang terhad di samping penggunaan sistem layan diri yang menggunakan pembayaran tanpa tunai. Dan kami pula di bawah sistem akta layan diri. So bila akta layan diri ini sebenarnya orang kami di luar untuk memantau tertakut ada apa-apa kejadian kebakaran ke apa untuk kita tolong. Jadi katakanlah ada 12 pam. Tapi kami ada 1 atau 2 orang saja di luar. Kadang-kadang perlu bersihkan lantai, kadang-kadang pelanggan minta untuk lap tingkap. Jadi kekangan kami adalah orang tak cukup untuk memantau sentiasa terlebih. Beliau turut menegaskan tindakan tegas perlu diambil bagi mereka yang melakukan kesalahan sama ada dari pengusaha stesen minyak itu sendiri atau warga asing. Orang yang membuat kesalahan tu akan didenda. Kalau dia orang didenda, mungkin dia orang dihalang masuk ke Malaysia ke apa ke untuk beberapa bulan, saya percaya
perkara ini akan amat berkurang berlaku sebab orang takut. Sekarang ni dia orang tak didenda dan yang didenda adalah kami. Beliau turut mencadangkan pelaksanaan aplikasi atau laman web perlu dilaksanakan segera bagi memudahkan orang ramai membuat laporan berkaitan isu berkenaan. Malah beliau turut menyarankan untuk menyekat secara langsung terhadap warga asing yang melakukan pembayaran tanpa tunai menggunakan kad debit atau kredit dengan tiada pilihan untuk pembelian minyak RON 95 itu. Beliau turut meminta kerjasama orang ramai menghubungi secara terus kepada juruang stesen minyak agar dapat segera menghentikan penjualan tersebut secara serta-merta. Amalan menderma darah mampu memupuk nilai murni dan tanggungjawab dalam diri sendiri serta masyarakat. Dengan menderma darah, ia memberikan sinar kepada mereka yang memerlukan. Berikan sokongan anda. Jadilah penderma darah. Kembali di Buletin Bernama, individu yang pernah dijangkiti COVID-19 mempunyai risiko lebih tinggi untuk mengalami darah beku yang serius hingga 6 bulan selepas dijangkiti walaupun mengalami gejala ringan. Menurut kajian terbaru dalam jurnal perubatan BMJ, dapatan sebelum ini menunjukkan COVID-19 meningkatkan risiko darah beku, namun kajian terbaru dalam jurnal perubatan BMJ menunjukkan berapa lama ancaman itu boleh berlarutan. Kajian mendapati individu yang menghidap COVID-19 mempunyai risiko embolisma pulmonari lebih tinggi, pembekuan darah yang menyekat arteri dalam paru-paru sehingga 6 bulan selepas mendapat jangkitan tersebut. Kajian itu juga mendapati pesakit COVID-19 berisiko tinggi mengalami pembekuan darah pada urat dalam biasanya di bahagian kaki sehingga 3 bulan selepas dijangkiti COVID-19. Berdasarkan kajian yang disesuaikan dengan pelbagai faktor, mereka mendapati peningkatan 33 kali ganda dalam risiko embolisma pulmonari bagi mereka yang mempunyai COVID-19 serta peningkatan 5 kali ganda untuk trombosis urat dalam. Angka kes sembuh COVID-19 yang direkodkan di Malaysia semalam mengatasi jumlah kes baharu dengan 21,029 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kes baharu pula kekal di bawah paras 15,000 untuk 5 hari berturut-turut. Daripada kes baharu yang dicatatkan semalam, 564 kes dimasukkan ke hospital dengan 221 kes atau 39.2% adalah kategori 3, 4 dan 5, manakala 343 kes atau 60.8% kategori 1 dan 2. Mengenai penggunaan fasiliti kesihatan khusus bagi kes COVID-19, Dr. Nur Hisham berkata hanya Selangor mencatat peratusan pengisian 50% atau lebih bagi penggunaan katil unit rawat terapi setakat semalam iaitu 55%. Bagi pengisian katil di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC, tiada negeri yang merekodkan peratusan pengisian melebihi 50%. Beliau berkata pesakit COVID-19 yang memerlukan alat bantuan pernafasan menurun kepada 122 pesakit dengan peratusan penggunaan ventilator adalah 14%. Sementara itu, Dr. Nur Hisham berkata tiada kluster baharu direkodkan, menjadikan jumlah yang aktif kini 151 kluster. Perakuan dan penandaan MS Sirim bagi pelitup muka bukan perubatan yang akan dikuatkuasakan mulai 4 Julai depan diharap tidak akan menyebabkan kenaikan harga produk itu di pasaran. Pakar Kesihatan Awam, Epidemiologi dan Biostatik Universiti Putra Malaysia, Profesor Madya Dr. Malina Osman berkata, ini kerana sesuatu produk yang perlu mendapat verifikasi atau disahkan oleh agensi tertentu, ada kalanya harganya juga akan menjadi mahal. Keputusan kerajaan menerusi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HCP ini memang baik bagi memastikan keselamatan individu dari dijangkiti COVID-19 selain mengelakkan lambakan pelitup muka yang tidak berkualiti di pasaran.
Pewartaan ini adalah wajar dan sepatutnya dilaksanakan lebih awal dan berharap penguatkuasaannya perlu menjurus kepada pengurusan kawalan wabak dan bukannya memberi beban kepada peniaga atau pengguna. Mengulas lanjut, Profesor Madya Malina berkata sekiranya berlaku peningkatan harga, ia sudah pasti memberi kesan kepada pengguna kerana pelitup muka kini merupakan keperluan asas yang digunakan secara harian. Sementara bagi peniaga, mereka mungkin akan mengalami kerugian sekiranya stok pelitup muka sedia ada tidak dapat dihabiskan sehingga tempoh penguatkuasaan 4 Julai depan. Beliau mengulas ketetapan KPDN-HEP pada Selasa bahawa semua penghilang dan pengimport pelitup muka bukan perubatan perlu membuat permohonan perakuan serta penandaan MS Sirim daripada Sirim QAS International Senan Berhad berkuat kuasa 4 Julai depan. Bandar Shanghai mengedarkan berjuta-juta kotak ubat tradisional Cina ataupun singkatannya TCM seperti produk herba dan kapsul selesema kepada penduduk yang dikatakan mampu untuk merawat COVID-19. Ibu kota komersial China kini di bawah perintah berkurung yang berpanjangan melaporkan lebih 17,000 jangkitan COVID-19 baru semalam termasuk 311 kes bergejala dalam kalangan lebih 26 juta penduduk. Beberapa penduduk memberitahu mereka menerima ubat selesema percuma iaitu Linhua Qingwen daripada Jawatankuasa Kejiranan dalam beberapa minggu kebelakangan ini. Beberapa yang lain dijangkiti COVID-19 berkata mereka mendapat ubat tradisional Cina itu untuk dilarutkan dalam air panas. Dalam pada itu, menurut Presiden Hospital Shouguang Bandar Shanghai, kira-kira 98% pesakit COVID-19 Shanghai sedang mengambil rawatan ubat tradisional Cina. Pihak berkuasa kesihatan Cina mengesyorkan beberapa ubat dan ramuan TCM seperti Linhua Qingwen untuk digunakan oleh pesakit COVID-19 walaupun kekurangan data klinikal yang boleh dipercayai menghadkan penggunaannya di luar negara. Pada tahun 2020, Pentadbiran Makanan dan Ubat-ubatan Amerika Syarikat FDA memberi amaran kepada Landor Linhua Qingwen untuk berhenti menjualnya sebagai rawatan COVID-19. Seorang bekas eksekutif niaga tani Pertubuhan Peladang Kawasan PKK didenda RM8,000 atau penjara 6 bulan di Mahkamah Session Shah Alam kerana gagal melaporkan suapan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau polis berhubung suap